from a field of thousands. Only 24 remain. You've come this far, but how far are you willing to go? $2 million on the line, and only they stand between you and your share. Everybody stumbles, but you must stand tall. Take aim and be the one. Towards somebody. No way! Oh no! Go slow! Oh my god! Here comes a grenade to get the confirm. There you go, Team Queso! RRQ getting demolished as they step through. Ernie gets sprayed down as well. What? Poison anchors it for Bigetron. Hari terakhir untuk Super Weekend yang ketiga. Inilah dia PUBG Mobile Global Championship 2020 yang dibawakan oleh PUBG Corporation, Tencent Games dan juga Rasmi dan Quantum Studios. Dan terima kasih kepada para penaja kami iaitu Qualcomm, Mountain Dew, OnePlus dan juga OnePlus 80 5G smartphone selaku rakan rasmi telefon bimbit kami. Kami adalah pencerita pada hari ini. Nama saya Sir Cloud. Saya ditemani oleh yang, oh cantiklah botai tu, Amy Muhammad. Yap, hari ini adalah hari yang terakhir untuk weekend yang ketiga. Jadi hari ini kami masih lagi serasi bersama. Dan yap, saya baru je pakai botai ini dihadiahkan oleh Cik Cloud. Alah, Thank you. sama. Ya, jadi inilah dia hari yang terakhir untuk minggu yang ketiga. Semalam kita dapat lihatkan di mana 2 kali daripada pasukan Navi, 2 kali daripada Konina Power, tapi 1 kali Bakmai datangnya daripada pasukan Malaysia iaitu Team Secret. Hari ini adakah 1 tu akan berkembang jadi 3? Yang itu akan menjadi sangat-sangat menarik sekali untuk dilihatkan, dan saya mengharapkan yang mereka akan pasti menemui satu sinar yang lebih bersinarlah pada hari ini. Kerana semalam last game mereka dapat chicken. Mungkin hari ini mereka akan cuba untuk membuka tirai kita dengan chicken dinner. Mana nak tahu kan? Manalah tahu, sebab mereka mungkin bersinar lah kan. Jadi sebab tu kita kena pakai spek hitam ni. Takut nanti sinaran tu terlalu macam tu. Sebab kita menanti untuk Team Secret bersinar. Jadi anda juga boleh menjadi pemain yang ke-7, ke-8, ke-9, ke-100,000 untuk Team Secret dengan meletakkan hashtag Team Secret dan juga hashtag Malaysia boleh di ruangan komen bagi menunjukkan tanda semangat, tanda sokongan kepada pasukan wakil Malaysia kita. Ya, tapi inilah dia recap kita daripada minggu yang pertama, minggu yang kedua, juga minggu yang ketiga. Di mana kita dapat lihatkan itu dia 62-74 dan juga 122. Tapi seterusnya ialah pasukan Nova SQF di mana minggu ketiga mereka tak main. Betul, cuti daripada minggu yang ketiga. Jadi, tapi Nova SQF mereka dah kumpul markah yang cukup banyak. Rasanya bila habis penghujung hari ini masih akan ada lagi dekat top 16 lah. Jadi sepatutnya tak menjadi masalah besar pada mereka. Terlebih untuk Navi, semalam beraksi dengan cukup baik sekali. Dan mereka sekarang ni dekat bawah sikit je. Rasanya pada penghujung hari ini kalau mereka boleh teruskan persembahan macam semalam ataupun macam hari yang pertama pun, mereka boleh masuk ke dalam 16 yang teratas. Ya betul tu, Godsend yang dah main 2 minggu pun mereka masih lagi tinggal mereka di belakang pasukan Navi dalam beberapa mata point, dan itu bermakna sekarang ini untuk mengejar Navi itu ataupun sebenarnya untuk Navi mendapatkan kedudukan yang terbaik ataupun kedudukan top 16 tu sangat-sangat cerah. Betul tu. Jadi Navi, tapi itulah dia, kena buat persembahan yang baik jugalah kerana mereka ketinggalan 2 minggu. Jadi sekurang-kurangnya masuk ke dalam tu, dan selepas tu mereka pula kena masuk no nego-nego kepada minggu yang keempat lah. Ya. Yap, tapi tadi ini adalah PUBG Mobile Global Championship di mana kita menghadapi sedikit masalah yang berlaku. Tapi tak mengapa. Kita halimunan sekejap. Ya, kami jadi halimunan sebentar. Dengar suara kita jadi macam podcast radio macam tu. Ya, betul tu. Jadi anda di rumah, ingatlah, ini adalah misteri jam PUBG Mobile. Misteri jam PUBG Mobile tu. Jangan diselubungi misteri. Jangan diselubungi misteri.
saya tak pandai lah buat suara-suara seram tu. Saya kan, kalau orang selalu panggil saya kadang-kadang viewer kan, saya like buat live stream. Viewer saya kata, cuba bagi cerita seram. Saya kata saya tak pandai. Kalau saya bagi cerita seram, dia jadi cerita lawak. Ya. Saya tak boleh. Ya, betul-betul. Oh. Dia macam mana lah cara untuk... Tak ada, tak semua orang kot boleh cakap macam tu. Dia kena ada macam gaya yang boleh buat macam sembang angkul bukan nama sebenar. Yap, sembang angkul. Sembang angkul. Dia kena ada gaya-gaya percakapan dengan dia punya environment dia, kena macam tu, setting dia kena macam tu kan. Saya setuju. Lepas tu dia kena ada cerita yang menarik juga. Tu pun satu juga, tu yang penting. Ya, betul-betul. Kalau cerita tak menarik, dia hilang sikit. Dia hilang sikit. Dia tak ada feel. Dia tak ada feel. Feel itu penting. Memang suara penting, tapi penceritaan ataupun cerita yang akan disampaikan itu kenalah beronok-beronok. Betul, Tapi seronok-beronok ya. Oi. Tetapi apa pun lah kan, cerita pasal cerita menarik lah kan. Jadi inilah dia pasukan-pasukan yang mempunyai cerita menarik semalam. Konina Power, KDA, Navi dan juga Loops eSports. Masing-masing sangat-sangat perform dengan baik lah. Pada minggu ni, Super Weekend ni, pasukan-pasukan yang kita tak biasa lihat perform masa Super Weekend, mereka lebih perform berbanding dengan pasukan-pasukan biasa macam BTR, macam 4AM. Seolah-olah macam mereka mengambil cuti lah untuk Super Weekend ni. Cuti tak cuti, tapi kita lihat kan, mereka di rank yang pertama untuk Super Week yang ketiga ni untuk pasukan Konina Power. Tapi bagi saya sepatutnya kelas Digital A mereka lebih konsisten. Mungkin dua map yang terakhir itu kita tak nampak apa yang terjadi terhadap pasukan mereka. Dan disebabkan itu kita tak berapa nak pasti. Sebenarnya mereka bukannya yang terbaik untuk Super Weekend yang ketiga ini. Secara total untuk Super Weekend ataupun total untuk semua Super Weekend lain-lain. Ini Super Weekend ketiga punya markah tadi kalau kita lihatkan daripada segi ranking. Tapi Navi lah saya rasa satu peningkatan yang baik untuk pasukan mereka. Juga Konina Power memang layak juga untuk berada di tempat pertama sekarang ini kerana mereka sangat-sangat konsisten. Betul. Abang-abang sado kita sangat konsisten. Saya tak tahulah dalam realiti dalam dunia sebenar mereka ada kesaduan macam tu lah. Tetapi yang kita tahu, kita ada kesaduan macam tu. Terima kasih kepada yang mengedit tu. Paling sado. Tapi the race for final, lihatkan yang A1 eSports pada minggu lepas. Mereka bermain dengan cukup baik. Betul. Sangat-sangat baik. Tapi minggu ni tak dapat masuk. Tapi mereka pun daripada segi markah pun ada dekat ujung-ujung. Jadi tak dapat masuk minggu ni sebenarnya sangat-sangat rugi. No nego-nego, minggu keempat A1 eSports wajib masuk. Tak ada nego-nego. Tak boleh lagi dah nak bermalas-malasan ataupun tak boleh lagi dah untuk melakukan gameplay yang sederhana ataupun gameplay yang main-main. Oleh kerana ada satu saja lagi minggu yang akan dimainkan, iaitu Minggu Harapan. Ini hari yang terakhir untuk Super Weekend. Tapi ini kita ceritakan terhadap beberapa pasukan yang tidak lepas pergi ke Super Weekend. Mungkin mereka tak pernah langsung masuk ke dalam Super Weekend ini. Inilah ada peluang untuk mereka dapatkan slot pergi ke Super Weekend pada Minggu Harapan. Kerana Minggu Harapan merupakan minggu yang terakhir. Betul. Untuk Liga PUBG Mobile Global Championship ini, di mana untuk Grand Finalnya akan berlaku pada tahun akan datang ataupun bulan depan. Betul tu. Mungkin bulan depan. Dia macam lama lagi lah tahun depan. Tahun depan. Tu betul lah tu. Dia kadang-kadang dia selalu memes tu kan. Pada 31 hari bulan tu, kalau kita masuk dalam bilik air, keluar tu dah tahun depan. Macam tu kita teleport. Memes benda. Tak, rasanya macam sekejap sangat. Sebab kita terperak di rumah. Untuk tahun ni kan. Tapi saya rasa saya tak adalah duduk rumah sangat. Kita pun banyak keluar jugalah untuk kerja. Tetapi cerita pasal banyak keluar, Navi betul-betul keluarkan kuasa mereka semalam. Macam kita tengok, yang ni sorotan daripada semalam. Siapa yang terlepas tu semalam, persembahan daripada Navi sangat rugi. Mereka sangat-sangat bagus. Memang sangat best lah. Terutamanya dalam map Triangle ni, yang pertama ni. Rotasi mereka, Amy. Rotasi mereka yang betul-betul mantap berhabis lah. Rotasi yang menarik dan pelik dilakukan oleh pasukan Navi ketika beberapa map yang dimainkan. Di map Triangle, di map Irama maupun di map Vikendi juga. Mereka seringkali lewat masuk ke dalam belatan yang seterusnya. Mereka memikirkan untuk melakukan strategi yang berbeza. Mungkin nak mengelakkan diri mereka daripada menemui mana-mana pihak yang lain terlebih dahulu pada awal-awal game. Supaya apabila mereka dapat masuk dalam dalam minit yang ke-20, ke-25 and something, mereka selamat dengan ke-4 player.
boleh lagi meneruskan perjuangan mereka untuk dapatkan winner-winner chicken dinner. Tapi yang malang sekali pada hari semalam ialah ketika di map Miramar untuk pasukan Navi, mereka try berpecah 3-1. Tapi yang 3 tu yang tak jadi, yang 1 tu yang jadi gitu-gitu. Yang 3 tu yang pergi loot tu kan. Yang loot dekat jalan raya, dekat tempat yang terbuka, yang sebenarnya agak dipersoalkan jugalah cara mereka bermain tu. Dan Secret Jin datang daripada belakang mengambil kesempatan ke atas mereka. Dan nasib baik dia tinggal seorang, tapi seorang tu pun tak hidup lama masalahnya. Tak boleh berbuat apa-apa, tapi Bigetron Red Aliens, mereka dah berjaya untuk dapatkan 400 mata, tinggalkan 4 Angry Man dengan 391 mata. Seterusnya DDA dengan 365 mata, Loops 359, Konina 353, RRQ Athena 324, Secret Jin 301 dan yang ke-8 kita ada Power 888 KPS 281. Saya dah buat ramalan sedikit lah kami. Kalau rasanya, ramalan saya lah. Hari ini BTR dengan 4 AM ataupun 4 anak Malaysia. Mereka jangan. Kenapa je hashtag jangan. Tak. Ya itu komen semalam yang komen kelakar semalam. tu. Itu komen semalam. Bukan ada kena-mena dengan kami, dia komen semalam tu. Sebab saya terhibur lah dengan komen tu. Komen semalam tu yang buatkan kami terhibur. Tapi saya buat ramalan untuk dua pasukan ni. Mereka hari ini mungkin akan main chill lagi. Lepas tu minggu depan kan kita biasa selalu cakap pasal BTR suka ngeprank. Minggu depan tu dia akan kau kejar balik, lepas tu dapat balik tempat pertama tu. Yep. Yang menariknya ialah kill point untuk Bigetron dan juga OEM sama. Kill point mereka sama, yang membezakan ialah daripada placement point. Semalam kita dapat lihat yang pasukan OEM memang tak begitu konsisten. Mereka dapatkan tempat ke-14, tak seingat saya di map Miramar. Itulah antara salah satu map yang menunjukkan mereka keluar awal. Dan itu bukannya benda yang baik sebenarnya untuk pasukan OEM. Jikalau mereka nak dapatkan tempat yang pertama, RM300,000 itu, $300,000 itu bukannya wang tunai yang sedikit untuk diperolehi. Tetapi kita lihatkan itulah dia wakil tunggal negara kita, iaitu Team Secret. Berjaya juga untuk mengumpulkan 162 mata. Semalam saja saya dapat rasakan mereka memperolehi lebih daripada 30 mata juga, tak silap saya. Sebelum tu mereka dalam 1-2, 1-3. Betul. Mereka naik 1-6-2. Hari ini kalau mereka dapat capai sehingga 200 poin, saya rasa mereka akan lebih selesa sedikit di dalam total rank untuk Super Weekend. Saya pun rasa macam tu. Dia punya matlamat dia ialah dapat lebih daripada 200 markah lah untuk dapatkan peluang untuk bermain di Grand Final nanti. Team Secret semalam, terutamanya dekat map Erangel yang kedua tu Mi. Wow. Yuhai dengan dia punya gerakan barbar dia, lompat daripada atas yang shelter tu ke bawah. Untuk dapat menjatuhkan dua ahli 4AM memang sangat-sangat bagus. Yuhai dalam tu, kiranya kalau dia tak buat aksi tu, rasanya Secret itulah dia akan susah lah. Tapi sebab tu seperti Yuhai jatuh ke riba. Wow. Ya, Yuhai jatuh betul-betul tepat kepada Team 4AM ketika itu, langsung mati. Ketiga-tiganya disapu habis oleh Yuhai. Berseorangan saja. 2 knock diambil, 1 knock tu saya tak pasti, mungkin kena bom tangan ketika itu. Tapi yang pasti Yuhai dapatkan 2 orang pemain yang berada di bahagian dalam shelter tersebut. Betul. Ya, dan memang ketika itu Yuhai dilepaskan dan dia telah pun mula untuk menganas. Walau bagaimanapun malang sekali apabila Sven, tak silap saya, Sven yang dapat lari. Ya, Sven dapat lari dan dia lihat kawasan hadapan dia dengan begitu terang sekali. Memang begitu senang saja dia untuk menjatuhkan beberapa player Secret. Tapi itu tidak melemahkan semangat mereka untuk teruskan perjuangan mereka masuk ke dalam circle. Dapat masuk dalam circle, terus pula dapat winner-winner chicken dinner. Dan itu adalah benda yang paling diingini dan paling penting sekali. Lagi-lagi daripada peminat Malaysia lah kan. Kebanyakan mereka tidak habis-habis mengatakan bahawa bila lagi kita. Betul. Jadi semalam kita sudah ada 1. Dah tambah dapat lagi. dah. Jadi 2 tu. Ya, daripada situ lepas dia menang fight dekat shelter dengan 4AM tu, nampak mereka punya tahap confident mereka. Confident mereka di tahap yang tertinggi lah. Mat Toy terus langgar ke depan dengan kenderaan, dengan iShot datang untuk backup Mat Toy dengan cepat. Jadi memang nampak yang momentum dan juga daripada segi motivasi pemain Team Secret pada waktu tu di kemuncak. Jadi kalau boleh dibawakan kepada hari ini, di mana sebenarnya ada hikmahnya juga mungkin letak di game yang terakhir tu. Boleh dibawa lagi kepada hari ini, di mana ada lagi 5 game yang akan dimainkan. Yap, betul, 5 game yang akan dimainkan lagi. Jadi mungkin kalau semalam katakan mereka nak try lagi strategi yang baru, hari ini mereka boleh lagi fix benda tersebut. Mungkin grand final nanti mereka akan tunjukkan
the true strategi mereka. Mungkin kita tak tahu. Ada kebarangkalian tu. Ya, ada kebarangkalian yang besar, tapi inilah the fight for PMGC. Di mana kebarangkalian juga untuk anda memenangi skin-skin yang sangat menarik ini. Mata saya memang tertarik kepada skin Mountain Dew yang dekat ujung tu. Memang sangat-sangat cantik. Dan kalau anda login kepada game dan anda main aktiviti-aktiviti di dalam game pada waktu-waktu tertentu seperti yang tertera ni, anda berpeluang untuk menang skin dan juga beberapa lagi barangan yang lain lah. Termasuk dengan satu shilling yang gold tu, saya tak pasti apa. Mungkin dia tunggu event tu aktif, baru benda tu dia akan, kita tahulah dia boleh trade untuk apa-apa. Selalunya dia akan trade. Tentu dia akan trade. Tapi inilah dia mission untuk SEA team. Mereka kalau katakan mereka dapat 300 skill secara total, kita akan berpeluang untuk mendapatkan klasik kupon scrap 5. Kita dapat juga supply crate kupon dan juga AG kali 100. Ada 3 perkara yang akan diperolehi oleh kita semua jikalau pasukan daripada SEA, daripada si Asia kita ni memperolehi lebih daripada 300 skill. Betul tu. 300 skill, lepas tu dia akan dapat sampai ke klasik kupon scrap lah. Di mana kalau kumpul-kumpul, dia boleh lah jadi benda yang spin. Macam ada seseorang saya kenal tu, dia spin-spin, dia terus dapat M4 Ice. Tak tahulah apa jumpy dia guna masa tu. Aja. Biasalah tu. Biasalah tu Wah. Tak tahu nak cakap. Tak tahu nak cakap macam mana. Itulah, saya pun masa tu kejelesan, tetapi tak apalah. Belum tiba masanya untuk saya memegang M4 Ice lagi. Belum ada rezeki lagi tu. Tak apalah kalau Belum ada peluang lagi tu. Tapi kalau siapa-siapa nak belanja saya untuk cuba spin M4 Ice tu, saya tak kisah. Cuba spin Wah, cuba spin Cuba spin. Belanja berapa tu? 50 UC je. 50,000 UC je. Itu cengini cengini. Cengini Itu UC. bukan belanja lagi dah tu sekelah. Oi, itu terus. Itu macam dah stepek dia bagi. Oi, macam tu terus 50,000 UC. Itu bukan setakat menyarap dah, itu dah menyirap tu. Menirap bukan menyarap Jangan salah. Menyirap. Tapi saya tak tahu menyirap tu apa. Menyirap tu yang ni lah, yang macam bengang ke marah, bengang samtung kan. Menyirap. Itulah. Gogam. Sebenarnya dah rasanya beberapa sesi saya cakap menirap, tapi tak ada orang macam betul-betul perasan. Sampai Amy yang baru betul-betul perasan. Saya kata, menyirap, pai. Kelab kau marah siapa ni kan? Nak gigap-gigap pula kan? Dengar-dengar ni kan? Itulah dia. Amy peka lah. Dia dengar apa yang saya cakap sebenarnya. Menirap. Menirap macam lain macam dia tu. Okey lah tu. Dapat. Ya, betul tu. Tapi tak apa. Tak kisahlah macam mana pun cara permainan yang akan dilangsungkan oleh pemain-pemain ini. Cara posisi mereka sedang bermain PUBG Mobile. Harapkan tim-tim ini akan bersiap sedia untuk bermain 5 pusingan pada malam ini. 5 pusingan akan dimainkan. Dimulakan di map Wrangler. Seterusnya Vikendi, lepas itu Miramar, balik-balik kepada map, bukan kembali, dia Sunhawk balik. Barulah sekali kita akan bermain di Erangel kembali. Itu ada 5 map yang akan dipilih untuk dimainkan 2 kali Erangel. Disebabkan itulah Erangel ialah map yang paling OG itu confirm. Tapi map Erangel inilah yang sering kali akan dimainkan di mana-mana, screen pun 2 kali juga. Betul. Kita kena pandai, kita kena mahir map ini, dan saya pun dah semakin lama semakin menyukai map Erangel. Dulu selalu main Sunhawk kan. Tapi saya rasa Erangel much better lah. Sebab korang lihat Erangel ni kan, apabila ada update saja, mesti Erangel saja yang akan dikacau. Dia kononnya kita ada Erangel Metro, kita ada macam baru-baru ni, baru je update 2 hari lepas kot. Ke sehari lepas Ice, untuk Erangel punya Ice. Tapi yang tu dia punya, saya rasa tak ada kelainan sangat. Sebelum ni pun ada juga macam tu. Saya rasa kelainan dia ialah yang pokok Christmas ni. Selain daripada itu, dia still the same dengan apa yang berlaku pada Christmas tahun. Tapi saya rasa perbezaan dia, ini yang saya tahu. Christmas tahun lepas, tak silap saya, kita akan turun kalau nak dapatkan loot-loot, ada AWM dan sebagainya, kena turun atas bukit. Tempat tu berais. So kita boleh gunakan jet ski. Tapi sekarang ini dia macam tambah satu tempat baru dalam laut. So macam ada pulau lah. Pulau kat situ ada castle-castle ice. Ya. Dia macam masa yang yang Egypt punya Egypt tu dia ada kan tempat-tempat khas dia kan. Tempat khas lah. So yang tu kira macam tempat khas. Tapi di tempat khas ni dia letakkan dalam air. Memang betul dekat dalam laut lah. Tempat dia macam pulau lah. Sanggup ke berenang pergi situ? Tak ada, dia bukan berenang pun, dia terbang je. Dia terbang je. And then also dia ada letak juga bongkar-bongkar ais yang besar kan, untuk buat satu laluan pergi ke darat and stuff. But bagi saya, update baru daripada PUBG Mobile ni agak seronok juga untuk lain. Kerana apa? Kerana bot dia sakit sangat.
Bot dia pun nak upgrade lah. Bot dia dekat tak tahu lah. Saya rasa dekat situ je lah sakit. Oh. Tak tahulah nak memalukan diri ke macam mana. Tapi Tak apa Mi. Tapi saya malukan member saya. Di mana waktu tu saya turun. Tak ada weapon. Tak ada weapon. So kita nak turun kat tempat tu dia jadi hotspot lah sebab kan alah baru Tempat baru, semua nak try. Semua jadi gayat nak tengok situ. Jadi saya terlambat turun. So kita orang pergilah kat tempat yang buka ais nak pergi kepada kepulauan utama tu ke ataupun kompon-kompon yang ada dekat persekitaran tu. Jumpalah bot. Dia sedang pegang AKM. Konek-konek langgar dia pakai jet ski tu lah. Lepas tu dia tembak pula. Dia tembak 8 shot bang. Oi. Lepas tu bot tu main end tu. Oi. Bot tu main auto end. Auto end. Okey tu tak apa. Seorang dah mati dah. Okey, seorang dah mati. Datang lagi seorang dia kata, "Apa benda lah kau ni jatuh dengan bot lemah gila kan?" Oi. Dia datang dia pun mati. Alamak. Jadi lepas ni tak boleh pakai lagi lah istilah apa pemain tu bot lah apa semua dah tak boleh pakai dah istilah. Bot pun dah power. Ya, bot auto headshot. Auto headshot lepas tu auto end terus. Auto end. Tapi cerita pasal auto end kita tak harap untuk pasukan-pasukan kita auto end pada hari ini. Inilah dia Irregal sebagai medan pertempuran kita yang pertama pada hari ini. Let's go. Let's go ke map Wrangle kita walaupun tiada penambahan-penambahan event tetapi hari ini kita akan lihatkan professional player yang terlampau profesional di dalam dunia kita. Penerbangan dilihatkan sekarang ini akan daripada kawasan Delta Power dan ianya akan mengakhiri ke kawasan Zarki. Rasanya sama macam semalam. Oh iyalah kan. Sama. Deja vu namanya. Deja vu. Sama seperti hari semalam. Sejibik dia punya flight path dia lebih kurang. Cuma yang penting adalah nanti kita tengok circle tu dia akan turun dekat mana. Dia akan berada dekat mana. Macam semalam, circle yang pertama dekat sebelah kuari-kuari macam tu lah. Circle yang game yang kedua tu dia ada dekat sebelah Novo, Milta Power bla bla tu. Jadi sekarang ni kita nak tengok juga kalau bulatan yang pertama dipertunjukkan pada kita, adakah dia bulatan yang mencabar ataupun bulatan yang elok-elok je, Pochinki ataupun Stalber mungkin. Yap, harapkan bulatan kita akan jadi akan menarik dan tertarik sekali. Tapi DRS lihatkan ada 4 main mereka beri gaya Senaya dengan Selamat. Novo Rap Noye berarti nombor 22. Ini lebih kurang macam bulatan yang saya game yang rasa kedua. sama macam semalam, tapi semalam dia macam ke kiri sedikit. Betul. Tapi hari ni dia kanan sedikit. Dekat sama. Tapi ni dia lebih kurang sama seperti bulatan last. Last game tu. Last game hari semalam. Yelah. Cuma kali ni yelah game yang baru, kita pun tak tahu bulatan tu akan tarik ke military base pula. Tu boleh jadi kemungkinan. Memang kita pernah tengok scam tu berlaku berkali-kali sebelum ni. Jadi kita semua kena bersiap sedia lah. Pasukan-pasukan sekarang ni pun nampaknya footballist saja yang turun di sebelah Novo. Manakala yang lain-lain semuanya turun di kepulauan utama lah. BTR dekat sebelah farm, dekat kawasan lebih kurang macam tu. Dan kita juga ada Konina Power yang berada di sebelah Milta. Jadi yang lain-lain semua memang jauh lah. Cerita pasal jauh, Navi lagi sekali jauh kali ni. Turun dekat Zaki. Navi jauh, tapi kalau kita lihatkan pasukan Secret, mereka memang tidak akan mengubah strategi mereka. Mereka akan tetap kekal dengan 2-2. Kita lihatkan iShot Yuhai, Rex dan Matto mereka berpecah dan di pertengahan. Kalau kita lihatkan ada pasukan ESL. Jikalau salah seorang daripada mereka, selalunya yang berlaku apabila tactical 2-2 ni, kelemahan dia ialah apabila jikalau salah seorang jatuh daripada salah satu squad yang telah pun mereka pecah ni, kadang-kadang kedua-duanya confirm akan hilang. Betul lah. Selalu macam tu. Sebab apa? Seorang tu akan cuba untuk menyelamatkan juga. Apa jadi pun dia nak try juga selamatkan member yang seorang lagi ni. Tapi tak boleh. Tak dapat. Sebab dia 2 orang je kan? Macam contohnya hari semalam di Weekendi. Di mana iShot tiba-tiba saja berada di tempat yang terbuka. Jauh juga dengan Yuhai dan Rex. Jadi apabila iShot jatuh, Mak Toy pun jatuh. Dia ikut sama-sama. Dan itu antara kelemahannya. Tetapi kelebihan dia ialah apabila ianya telah pun mula untuk sampai ke dalam bulatan-bulatan yang terakhir. Andai kata, kalau mereka hilang 2, masih lagi ada 2. So boleh lagi tetap boleh meneruskan perjuangan mereka sehingga ke last circle. Itulah dia. Kalau dia hilang awal, dia agak susah lah dekat situ. Dia sakit, betul. Tapi kalau last kali, dia tak berapa sakit sangat. Sebab kita tahu yang
Walaupun memang betul kita kena ada keempat player untuk mendapatkan chicken dinner, tetapi satu ataupun dua player pun banyak kali dah kita lihatkan player ini membuktikan yang mereka boleh sebenarnya untuk dapatkan winner-winner chicken dinner. Dan yang paling berbahaya sekali ialah apabila seorang dan dua orang ni. Tinggal seorang dan dua orang ni yang paling berbahaya. Itulah dia. Betul tu, sangat-sangat berbahaya. Jadi sebab itulah kan, banyak pasukan yang kita tengok, mereka kalau mereka dapat chicken dinner dalam pusingan tu, mereka tak ambil fight-fight awal. Jadi lagi-lagi kalau buat strategi perpecahan dua-dua, sebenarnya banyak, saya perasan jugalah, komuniti banyak menanya, adakah strategi dua-dua ni sebenarnya ada strategi yang bagus ataupun sesuai untuk Team Secret. Tetapi banyak juga yang mengatakan yang mungkin Team Secret patut bermain dengan lebih dekat lah. Tapi kita pun, ialah kita daripada sudut pandangan pemerhati saja, Team Secret semestinya lagi tahulah apa yang terbaik untuk mereka. Mungkin mereka dah cuba untuk main dalam scrim lebih dekat ke, tapi mungkin kurang sesuai ke untuk strategi mereka. Sebab tu mereka rasakan strategi ini lebih sesuai. Jadi kita pun berilah kepercayaan kepada pihak pengurusan dan juga coach Team Secret untuk inilah membuat keputusan yang terbaik lah. Ya, betul tu. Jadi apa-apa pun yang berlaku, saya rasa mereka tahu sebenarnya baik buruk daripada segi taktikal tersebut. Tapi kita hanya berkata berdasarkan apa yang berlaku pada hari semalam. Dan seperti mana kita dapat lihatkan sekarang ini, pasukan Navi masih lagi akan mula untuk mencari-cari looting saja pada permainan ini. Kali ini untuk map Erangel, sangat sunyi, aman dan damai. Langsung tiada apa-apa pertembungan langsung yang berlaku. Mereka masih lagi dalam proses ataupun dalam masa untuk looting saja. Belum lagi ada sesiapa pun yang bertemu di antara satu sama lain. Macam hari semalam, selalunya RRQ akan mulakan pertempuran kita. Untuk mana-mana map pun. Betul? Map mesti RRQ akan berlawan. Di antara dia bertemu dengan Zeus eSports ataupun dia akan bertemu dengan tak kisahlah mana-mana squad yang lain. Betul tu. Dua-dua Erangel, dua-dua pun sama. Tapi sekarang ni nampaknya Trokis melepaskan tembakan ke arah Loops. Trokis, dia seorang buat masa sekarang ni terbaik. Rakas pasukannya tak berapa nak jauh daripada beliau. Dan adakah ni akan menjadi RRQ dengan Zeus? Tetapi pada hari ini, mungkin yang ni akan berlaku. Luz Chayowski nampaknya cuba mencari satu sudut yang baik ke atas Godsend. Mungkin cuba untuk melemahkan kalau dapat beberapa knock dekat situ. Balingan bom yang pertama daripada Chayowski. Sekarang ni akan dimasak dan adakah boleh kena? Tetapi mungkin tidak akan kena. Terus baling dua bom berturut-turut. Ya, bom berturut-turut. Godsend sekarang ni ada ketiga-tiga pemain mereka yang cuba untuk bergerak di kawasan ini. Mungkin mereka tidak mahu untuk melangsungkan isu yang berlaku di kawasan mereka. Lagi-lagi ini baru saja minit yang ke-6. Mereka mungkin memilih untuk memastikan keberadaan mereka masuk ke dalam belatan yang terakhir. Itu lebih penting, itu prioriti untuk pasukan mereka. Walau bagaimanapun inilah dia pasukan RRQ. Pasukan yang sering kali yang akan melakukan pertempuran yang pertama. Cuma kali ini mereka masih lagi akan berjauh dengan mana-mana skuad yang lain. Mungkin juga hari ini mereka nak try satu taktikal yang baru. Semalam mereka main barbar, hari ini rasanya mereka tak boleh main cara apa yang mereka main semalam. Itulah dia. Kalau jadi macam semalam, dia punya risiko adalah tertucun. Itu satu, tertucun. Jadi lagipun bukan saja tertucun. Dia boleh melemahkan dengan menggunakan kelengkapan terlebih awal. Jadi bila dah sampai hujung-hujung tu, tengok-tengok. Smoke dah tak ada, bom dah tak ada, apa first aid pun dah tak ada semua lah kan. Jadi rugi sebenarnya ambil fight-fight awal kalau tak boleh menang fight tu. Yap, kalau tak boleh menang, saya rasa mungkin mereka tak nak ambil lagi risiko yang sama. Semalam berapa banyak kali dah mereka terkena. Rata begitu saja, boleh dikatakan mati katak. Bagi saya kalau 10 minit anda looting tapi datang-datang ataupun jalan-jalan saja, baru saja nak melakukan rotation, mati. Sudah seakan-akan seperti mati katak 10 minit dibazirkan begitu saja. Sekurang-kurangnya kalau mati pun at least kita bertarung dulu, dapat satu ataupun dua kill pun dah cukup baik. Tapi kalau kita 10 minit kita loot ni, dah dapat M249 ke, mana tu dapat WM dan sebagainya kan. First airdrop kita dapat ke, tak kisahlah macam mana pun. Tiba-tiba kena tembak daripada bahagian belakang ataupun baru je nak melakukan rotation. Satu demi satu player mereka mati. Itu paling menyedihkan sekali lah. Memang istilah mati katak tu sangat-sangat tepat lah untuk permainan tersebut. Walau bagaimanapun 64 orang pemain lagi bang. Itulah. Erangel kali ni kelihatan sangat-sangat berbeza. 64 orang pemain masih lagi hidup. Walaupun tadi kita dapat lihatkan Godsend bertemu dengan salah satu pasukan musuh, tapi mereka masih lagi belum melakukan apa-apa pertembungan yang terlampau drastik, terlampau agresif. Mereka masih lagi bermain dengan lebih tenang, tidak mahu untuk terus merusuh ke depan. Mungkin tidak mahu untuk mengambil sebarang risiko langsung. Tu orang kata mungkin mereka lepas habis daripada
game-game semalam, mereka tengok balik replay dan tengok, oh okey, rugi ambil perlawanan awal dan beberapa tempat ni mungkin bertemu, jadi sekarang ni bermain dengan lebih selamat. Tapi cerita bermain dengan selamat, Navi, kita tengok kedudukan dia. Daripada Zarki tu, mereka membuat rotasi melalui Jogopol dan sekarang ni dekat kawasan Gakka, lagi sekali, taktikal yang lebih kurang sama. Lambat masuk ke dalam circle, tank zon biru dan tunggu bagi orang lain jalan dulu. Ya, bagi orang lain jalan dulu, Navi dia akan menggunakan taktikal yang sama saja seperti hari semalam. Mungkin inilah dia taktikal yang terbaik untuk langsung oleh pasukan mereka. Tapi tim Secret dapat lihat dengan Aisyah dan Maktoy masih lagi sedang berada luar circle. Manakala dua lagi pemain mereka yang lain tak kelihatan. Oh, ada berdekatan. Ya betul, mereka berada di bawah nama Aisyah tu. Tak berapa nak perasan sangat, mungkin Yuhai. Dan juga yang lain telah pun berada berdekatan di antara satu sama lain. Mereka akan dapat masuk ke dalam belatan dengan agak selamat. Tapi itulah 4am, Misaki bersorangan saja. Sekarang ini akan ditembak daripada bahagian belakang. Nyawanya betul sedikit. Dan topan dilangsungkan. Tetapi Karin Ho rupa-rupanya akan berjaya untuk dapatkan kill tersebut. Oh, okey, letupan kenderaan dekat situ dan nampaknya kita sudah menemui mangsa yang pertama dalam Tapi persaingan Luke ni. saya dapat KS kill tersebut. Damage diberikan daripada DRS tapi kill diambil oleh si Karin Ho. Oh, dan pada masa yang sama Ronin nampaknya dihabiskan secara langsung dekat satu tempat yang berbeza. 62 pemain masih lagi tinggal dalam pusingan ni. Dan cerita punya cerita Laksi daripada BTR dijatuhkan oleh Ernie pula. Ya, Laksi apa yang terjadi di sudut kawasan beliau. Mungkin hari ini mereka sedang berada di tempat yang agak terbuka tapi ini merupakan minit yang ke-10. Dua orang pemain telah pun disingkirkan kalau kita lihatkan sekarang ini DRS Gyalzen. Ya. Ya. Paling susah. Saya daripada semalam saya tak habis-habis. Gyalzen. Ya. Oh, like sekurang-kurangnya kalau buat bandingan dengan yang musim PMWL tu, ada satu pemain tu, yang tu lagi susah nak sebut. Lagi susah nak sebut. Saya sekarang ni pun saya tak berani nak sebut nama dia sebab macam ni betul ke tak betul ni kan. Nama dia. Puhus Turuscu. Ya. Saya berlatih dulu. Saya berlatih. PMWL tu saya berlatih. Puhus Turuscu. Saya panggil dia cucu itu waktu tu. Oh, salah orang nanti. Nanti ada yang tersedak kat rumah. Saya tu panggil waktu tu saya panggil ini kat cucu saya panggil terus. Oh, tapi Navi walaupun mereka menggunakan ataupun melalui satu kawasan yang jauh, mereka telah pun ditunggu oleh pasukan DA dan DA akan berjaya untuk dapatkan satu kill terlebih dahulu dari bahagian belakang. Old Boy akan cuba untuk berikan desakan pula terhadap pemain daripada pasukan DA yang berbaki di bahagian belakang ini. Kita dapat lihatkan Soles akan cuba untuk dicari tapi Old Boy tidak akan berjaya untuk mendapatkan knockdown tersebut. Navi tinggal 3. DA masih lagi ada keempat pemain mereka. Tapi kalau kita lihatkan sekarang ini pasukan DA, mereka dah ada 2 kill dalam poket mereka. Oh, itulah dah dapat 2 dah agak awal dekat situ. Dan bagi pasukan Navi, dia nampaknya misi mustahil dia. Nampaknya tidak berjaya lah. Mereka kehilangan satu ahli dekat situ dan sempat nak sapu dan mereka akan membuat rotasi melalui jadual yang berlainan tetapi akan lalu kepada pasukan-pasukan yang lain juga. Perlu berhati-hati dekat sini. Mereka mungkin dikepit antara Abrupt Slayers dan juga kelas Digital Athletics. Yap, kelas Digital Athletics. Big Z akan mula untuk bergerak masuk terus ke dalam pelatan yang seterusnya. Tim Secret, mereka adalah salah satu skuad yang tidak akan diganggu oleh mana-mana pihak tetapi yang akan menjadi menariknya pada persiapan kali ini ialah andai kata bulatan kita turun ke kawasan military base itu akan mengakibatkan selonggok manusia yang sedang berada di pulau utama ini akan menjadi sangat-sangat resah dan sangat-sangat gelisah. Mereka kena juga bergerak masuk ke bahagian bawah tapi tidak. Dia akan tepat pergi ke kawasan Tim Secret dan Laksi baru saja mendapatkan satu knockdown dengan menggunakan F16 sebentar tadi. Dan dia tidak akan berhenti di situ sahaja. Dia akan mula untuk bergerak ke depan. Konina Power merupakan pemain yang dijatuhkan sebentar tadi. Dan nampak lawan tersebut. Tembakan yang begitu mantap sekali. Headshot diberikan oleh si Laksi. Kedua-dua knockdown tersebut pastinya akan di-trade kepada kill terhadap pemain ini. Dek kerana sekarang ini 2 orang pemain lagi daripada pasukan Konina Power. Ciao. Oh, itulah dia. Dan akibat daripada cuba knock Laksi tadi tu, sekarang dia dah datang untuk membalas dendam. Terus dapat 2 berturut-turut. Back to back orang panggil dekat situ. Dan Bigetron Red Aliens mereka sekarang ni berada di pinggiran zon. Manakala untuk Konina Power, mereka berada dekat luar tak terlalu jauh. Tetapi perlu membuat rotasi sekarang ini. Ya, betul tu. Bagaimanapun footballist, mereka mula untuk bergerak masuk ke bahagian belatan daripada arah persisiran pantai saja. Masih lagi berada di bahagian dalam belatan.
Itu bermakna sekarang ini mereka pastinya tidak akan lagi diganggu oleh mana-mana pihak. Bigetron mereka akan pastinya tersenyum bahagia. 2 kill awal diambil oleh pasukan mereka. Lagi-lagi Laksi saja yang menjalankan tanggungjawab tersebut secara solo sementara tadi. Dia ada langsung bantuan daripada rakan-rakan yang lain dan seakan-akan memang luck ataupun satu bukan luck sebenarnya. Gameplay yang dituju oleh beliau. Kejituan tembakan tersebut yang membuatkan dia akan mendapatkan kedua-dua kill tersebut. Tapi Meku, itulah dia kejituan daripada Meku sekarang ni, adakah boleh menjatuhkan dekat situ 50% nyawa saja tinggal. Navi malang sekali, mereka kehilangan Matic tadi, dijatuhkan oleh pasukan DA dan mereka hanya tinggal 2 ahli saja. Nampaknya Navi hari ini bukan satu permulaan yang baik untuk mereka. Federal juga dijatuhkan oleh 2 Star di satu tempat yang berlainan. Navi sekarang ni berada di atas bukit, tetapi bukit ni berada di pinggiran zon sahaja dan Golden nampaknya dijatuhkan juga di satu tempat yang berlainan. ya benar tu, tapi Navi hanya tinggal 2 orang pemain saja lagi yang berbaki. DA Silas akan mula untuk gerak masuk melalui kawasan hujung-hujung bulatan sahaja. Kita dapat lihatkan Old Boy akan mula untuk mendapatkan tempat lebih tinggi, tapi Reeve baru saja jatuh di tangan Matoy. Team Secret mereka mungkin akan berjaya untuk dapat kill yang pertama untuk pasukan mereka, tapi dalam masa beberapa saat saja lagi bulatan kita akan mula untuk muncul untuk bulatan yang keempat. Dan Bigetron Red Aliens mereka akan berada berdekatan dengan pasukan DRS. Di kiri ada pasukan Loops masih lagi di kedudukan yang lebih kurang sama. Itulah dia, masing-masing memegang compound buat masa sekarang ni. Jadi selagi zon ni masih ada, jadi mereka akan memegang. Terus itulah dia, Mato dan juga Aisyah masing-masing mendapat beberapa knockdown dekat situ. Dan sekarang ni Team Secret rata! Wow, rata! Ya, persen mereka telah pun rata di tangan pasukan Team Secret, tapi mereka telah pun kehilangan eye shot di dalam perjalanan untuk mendapatkan kill tersebut. Oi, Yuhai. Tengok dia punya rambut tu terus pada panjang betul lah Muhammad tu. Oh, itulah dia. Saya jealous bila saya tengok rambut Yuhai tu. Macam-macam style boleh buat. Saya no comment. Saya dah lama. Saya no comment. Jangan. Kenapa? Yelah, sebab saya dah lama tak dapat merasa rambut macam tu. Rasa atas diri saya lah, bukan atas kepala orang lain. Yelah, saya faham lah. Tapi bila saya cakap, saya faham. rasa macam dia dalam masa yang sama sedih. Tetapi kan itu merupakan satu peluang keemasan yang begitu baik sekali dan dia tidak lepaskan peluang keemasan tersebut. Dia nampak satu, dia terus mendapatkan satu kill. Tapi satu lagi pemain yang melalui kawasan ini akan dapat lepas dengan selamat. Tapi masih lagi ada 2 yang akan melalui kawasan ini dengan begitu senang dan lenangnya, iaitu AJ dan juga rawat lakannya yang kelima. Tapi ada tembakan akan dilepaskan, masih dia belum mendapatkan sebarang knockdown. Itu bermakna AJ ada peluang lagi untuk terselamat. Adakah peluang dia untuk terselamat sekarang ni? Kereta dah pun berasal dan ya, nampaknya dia akan meninggalkan kereta. Wow, ngam-ngam je. Kereta dah meletup dekat situ, ditembak oleh pasukan pihak lawan beliau. Dan sekarang ni kita lihat juga yang DRS dan juga RRQ Athena berada dekat antara satu sama lain. Terus yang penting juga adalah Team Secret berada di dalam zon pada waktu sekarang ni. Ya betul, di bahagian belakang mereka ada Navi dan mereka sekarang ini hanya perlu untuk lihat di bahagian belakang sahaja, tapi Zeus akan berjaya untuk mendapatkan Nima terlebih dahulu. DRS, satu pemain mereka jatuh. 2 pemain mereka telah pun jatuh, meninggalkan Gear saja yang masih lagi hidup. Gear saja yang masih lagi hidup sekarang ini. Ada bantuan akan cuba diberikan, tapi Konina Power telah pun diratakan oleh pasukan RRQ di tempat ke-15. 4 kill ada di tangan pasukan RRQ 4AM. Adakah mereka juga telah pun kehilangan satu squad? Tidak, hilang satu lagi player. Belum lagi. 4AM masih lagi ada dekat sini, tetapi Konina Power pasukan Abang Sado kita nampaknya sudah pun diratakan di tempat yang ke-15. Dan kita boleh lihat juga yang Bigetron Red Aliens sudah pun masuk ke dalam zon. Dan inilah dia Secret Gen berhadapan dengan Loops. Dan sekarang ni 3 seorang saja. Caiwasnya diletupkan begitu saja. Dan itulah dia Loops eSports disingkirkan di tempat yang ke-14. Ya benar tu, ini merupakan bulatan yang keempat dan ianya akan menjadi menarik. Terus menarik dan menarik sekali untuk dilihatkan bersama-sama. Tetapi tim Secret Jin mereka sedang dilihat oleh pasukan Bigetron dan Bigetron masih lagi tidak akan cuba untuk menangguk dia yang kerodek kerana mungkin dia tahu sekarang ini jika dia terus masuk, pasukan Team Secret Jin masih lagi ada ke-4 pemain yang sihat sejahtera. Dan jikalau dia terus masuk dan melanggar saja, itu akan menjadi fight yang 50-50. Itulah dia. Tetapi nampaknya pertarungan ni belum lagi habis kerana Secret Jin kedudukan mereka sudah pun diketahui. Mereka juga perlu masuk ke dalam zon, tetapi di hadapan mereka ada beberapa pasukan lain yang sedang menanti dekat situ. Dan pada masa yang sama, RRQ Athena dan juga DRS masing-masing memegang compound. Tembakan lepaskan oleh Ryzen sekarang ni. Dan Cosmos dijatuhkan sebenarnya. Dan mereka memberikan tekanan terus-menerus ke atas Secret Jin pula. Bintia, mereka ada high ground. Ya betul tu, Team Secret Jin mereka telah pun mula untuk berpecah split 2-2 sekarang ini. Tapi Zaxi yang masih lagi akan berada di tempat yang sama. Bigetron masih lagi akan melihat ke kawasan rumah cendawan tersebut. Tapi
Knockdown tersebut telah pun dibangkitkan sekarang ini 13 pasukan. Masih lagi ada 44 orang pemain masih lagi hidup. Ini merupakan minit yang ke-18. RRQ mereka mengambil satu compound, masih lagi tidak akan bergerak. Zeus juga akan mengambil satu compound. Tidak tahu kenapa gameplay hari ini berbeza sangat daripada hari semalam. RRQ tidak akan bermain agresif. Pasukan Zeus pun tak akan bermain agresif. Dan pasukan yang akan mengambil alih gameplay tersebut ialah yang seperti mana kita dapat lihat tadi, Team Secret Jin mereka langgar. Team Bigetron juga boleh dikatakan mereka langgar tadi. Dan kita dapat lihat juga Team Secret juga mereka dapat langgar satu pasukan iaitu Godson. Betul tu. Masing-masing ada objektif yang berlainan. Terbaik sekarang ni objektif perlu ditukar kerana nampaknya zone akan beralih ke sebelah atas pula. Ke sebelah kanan sedikit di mana kawasan tu agak terbuka dan Secret tidak berada di dalam situ. Cosmos nampaknya dijatuhkan dan Keizo dijatuhkan oleh Ryzen melalui balikan bom dan itulah dia. Nima dijatuhkan juga di satu tempat yang berlainan. Sama juga dengan GZ dan juga Keizo dihabiskan secara langsung. Ya benar tu, Laksi berjauh masih lagi akan melihatkan sahaja pemain lawan mereka dan mereka akan menghantar dua orang pemain pasukan Bigetron di bahagian depan 2 lawan 2 ditembak daripada bahagian belakang. Tapi Zaksi satu kesilapan begitu besar sekali terus melompat. Namun rata juga. Tetap rata walaupun Zaksi melakukan. Inilah dia masalahnya sekarang ini. Tadi Zaksi terus turun daripada tempat yang tinggi tetapi bom tangan yang telah pun ditinggalkan oleh pemain-pemain daripada pasukan TSJ tadi yang mengakibatkan mereka jatuh. Cuma DRS ada di persekitaran. Andai kata mereka nampak, mungkin mereka boleh dapatkan satu knockdown mungkin terhadap Laksi. Mungkin boleh menjatuhkan beberapa pemain daripada pasukan Bigetron. Microboy akan ditinggalkan di bahagian belakang. Dua orang pemain mereka telah pun jatuh. Tapi Footballis sedang berkata dengan pasukan Bigetron. Si Raum ataupun si Aum Raum. Itulah dia. Dia mungkin boleh mengaum dekat sini. Dan sekarang ni Leon dijatuhkan di satu tempat yang berlainan. Tembakan lepas kali Soke sekarang ni memberikan tekanan kepada musuh di hadapan beliau. Dan kita boleh dapat juga yang Old Boy nampaknya dijatuhkan pula. Dan itulah dia, Navi nampaknya bukan satu map yang pertama yang baik untuk mereka. Silas dijatuhkan di satu tempat yang berlainan sama juga dengan Niva. Dan itulah dia bulatan dipertunjukkan kepada kita. Agak lari sedikit daripada Team Secret. Tetapi mereka ada satu jalan masuk yang agak percuma dengan situ. Ryzen memberikan tekanan kepada musuh di hadapan. Dia boleh mendapatkan beberapa kill. Kita tunggu dan lihat. Tapi Team Secret mereka akan langgar. Navi akan dicari. Ada dua orang pemain. Lasit untuk seorang lagi pemain tersebut. Akan cuba untuk dicari di bahagian dalam asap ini. Tembakan rambang saja diberikan. Dan itulah dia Navi rata. Di tempat yang ke-12, 6 kill telah pun ada untuk pasukan Team Secret mereka. Sekarang ni agak jauh dengan bulatan kita yang seterusnya. Tetapi laluan untuk mereka masuk, jikalau mereka ikut kawasan kanan, mungkin ianya akan jadi sangat-sangat baik. Tapi you high boy, kenderaan yang dinaiki telah pun mula untuk berasap-rasap. Tapi Footballis mereka menerima tekanan begitu banyak sekali oleh pemain pasukan Bigetron. Satu lagi bom tangan sampai. Footballis okey, nyawanya Lasit satu lagi sampai dan itulah dia rata pula untuk pasukan Footballis. Itulah dia. Kalau Bigetron Red Aliens dah tahu kedudukan dia, memang mereka boleh meratakan dengan balingan bom dekat situ. Terus malang juga untuk Matoy nampaknya jatuhkan di satu tempat yang berlainan nampaknya. Team Secret, mereka baru saja beralih pergi ke kawasan lain. Pasukan DA, nasib baik mereka tidak bermain dengan terlampau agresif. Mereka membiarkan saja pasukan Team Secret yang jatuh di bahagian bawah bukit tersebut. Jadi itu bermakna mereka masih lagi ada peluang untuk menyelamatkan rakan-rakan mereka satu demi satu. Tetapi kedudukan mereka sangat dekat. Tapi dah tak boleh buat apa-apa lagi dah. Andai kata kalau mereka bergerak ke kawasan-kawasan yang lain, tempat terlampau terbuka, bulatan sangat-sangat kecil. Mereka hanya perlu untuk duduk di satu kawasan saja. Tapi bom tangan balas akan diberikan. Rex bersedia tapi terlampau terbuka. Tembakan daripada Sum rupa-rupanya di bahagian belakang tadi mengakibatkan kejatuhan tersebut. Ya, itulah dia. Yuha cuba untuk membangkitkan rakan pasukannya. Dan sekarang ni nampaknya yang Matoy juga masih lagi boleh bertanding di dalam pusingan ni. Belum lagi disingkirkan. Dan Suk sekarang ni akan memberikan tekanan kepada pasukan Team Secret. Dan itulah dia kedudukan Suk sudah pun diketahui. Dan G9 sebenarnya menembak ke atas 4AM melalui tembakan jarak jauh dekat situ. Abeli. Dan itulah dia, boleh nampak yang tembakan tu. Nampaknya tekanan demi tekanan oleh Abeli sekarang ni. Abeli memberikan tekanan pada Team Secret pula. Team Secret nampaknya tiada jalan untuk keluar daripada kawasan mereka yang agak terbuka dengan situ. Kenderaan sudah pun diletupkan. Dan itulah dia Team Secret. Nampaknya mereka juga tiada zone. Dan sekarang ni mereka perlu cari jalan masuk ke dalam zone selamat. Ya betul tu. Ini bukannya benda yang baik untuk pasukan Team Secret. Tetapi pasukan DA mereka telah pun mempunyai dua orang pemain yang jatuh. Tapi satu lentoran bom tangan begitu mantap sekali telah berjaya untuk menjatuhkan Team Secret. Tapi Matoy akan cuba untuk dicari oleh Siswagi daripada bahagian belakang. Pemain daripada pasukan RRQ juga sedang melangsungkan pertempuran mereka dengan pasukan yang berbeza. PW888 juga sedang berada di kawasan ini. Alpha 7. Mereka akan rata terlebih dahulu di tempat ke-8. Matoy masih lagi akan menunggu di kawasan ini. Dua skuad besar telah pun dihilangkan dengan begitu saja di dalam bulatan-bulatan yang begitu kecil ini. Dan kita dapat lihat sekarang ini Matoy bersedia dengan bom tangan. Akan dilemparkan masuk ke dalam mungkin akan rata satu skuad. Ya betul tu. Rata! Matoy bom tangan
Serangan yang mantap sekali telah pun dilemparkan oleh si beliau. Dan sekarang ini mungkin Matoy akan mampu untuk menyelamatkan si Yuhai. Cuma masalahnya sekarang ini bulatan sedang bergerak. Andai kata diselamatkan Yuhai, mungkin mereka akan menerima sedikit damage daripada bulatan sangat-sangat sakit. Oh, itulah dia. Sangat-sangat sakit. Tapi mereka tadi dah dapat banyak kill dekat situ tu. Team Secret dan Matoy dengan balingan bom yang cukup cantik dekat situ. Matoy. Kredit tu Matoy orang kata. Dan inilah dia pasukan-pasukan yang masih lagi bertahan dekat sini. RRQ Athena masih ada lagi di dalam kawasan compound. Dan zon yang seterusnya akan dipertunjukkan kepada kita tidak lama lagi. Dan pada masa yang sama, PW88 perlu berhadapan dengan Bigetron Red Aliens. Ya, betul-betul. Daripada jauh. Laksi, mereka sedang farm kill juga kalau kita lihatkan untuk pasukan Bigetron Red Aliens. Mereka dah ada 9 kill. Tinggal 5 squad saja lagi berbaki. Tetapi RRQ masih lagi bermain dengan sangat-sangat safe. Mereka duduk saja dalam compound tu. Tak keluar lagi. Sebab mereka ada zone, Amy. Mereka ada zone daripada tadi sampai sekarang compound yang sama. Tak perlu nak bergerak dekat sini. Hanya melakukan tembakan jarak jauh. Tapi tembakan jarak jauh pun dah dapat 12 kill. Ya, 12 kill untuk pasukan RRQ kalau kita lihatkan bersama-sama. Walau bagaimanapun, tim Secret telah pun berjaya untuk bergerak masuk ke dalam bulatan dengan agak selamat. PW888 akan ditembak oleh si Matoy dengan menggunakan DP28. Saya sering kali melihat Matoy sekarang ini sangat-sangat suka pakai DP28 dan dia masih lagi akan menggunakan DP di dalam gameplay untuk wrangle yang pertama ini. PW888 di bahagian kiri ada keempat-empat pemain, tapi Jinai daripada jauh tembakan ramah dilepaskan. Dia dapatkan Ryzen. Zaxi masih lagi berdiri. Dia akan cuba untuk menyelamatkan Ryzen sekarang ini, tapi Zeus eSports akan dikeluarkan di tempat yang kelima. Tinggal 4 skuad saja lagi yang berbaki. Microboy dia cuba untuk dapatkan pasukan PW888. Satu bom tangan akan lemparkan ke kawasan mereka. Ryzen sekarang ini nyawa sangat-sangat sedikit, tetapi andai kata satu lagi bom tangan sampai, mungkin kedua-dua yang akan jatuh. Tidak akan ada satu pun bom tangan yang akan sampai terhadap mereka. Microboy pula yang akan membalas kembali bom tangan tersebut. Oh, Microboy sekarang ni dengan scope keluar cuba untuk mencari di manakah musuh yang pada masa yang sama. Malas sekali itu Yuhai dijatuhkan oleh D2E di satu tempat yang berlainan. Terlebih sekarang ni untuk Bigetron Red Aliens, mereka perlu berhadapan dengan wakil daripada Thailand iaitu PW88 sekarang ni. Dan pada masa yang sama Two Storms berjaya dijatuhkan oleh Laksi. Dekat situ dan korban dijatuhkan oleh Laksi juga. Nampaknya Bigetron Red Aliens, mereka mungkin boleh memenangi perlawanan ini. Ya, betul tu. Begitu sabar untuk RRQ, tetapi untuk Bigetron mereka tidak akan sabar. Mereka akan barbar. Mereka akan bergerak kawasan depan, tapi kedua-duanya mereka akan jatuh. Kesilapan besar. Mereka berusaha tapi dua-dua jatuh. Ketiga-tiganya jatuh pula kali ini. Hanya tinggal seorang saja lagi pemain untuk pasukan Bigetron Red Alien. Kesilapan yang terlampau besar dilakukan oleh pasukan Bigetron. Itulah dia kesilapan yang sangat besar dekat situ. Mereka tidak tahu kedudukan sebenar Jui yang terus menanti dekat tepi. Dan itulah dia Ais tampaknya akan melepaskan tembakan jarak jauh. Dan nampaknya D2E dijatuhkan oleh Laksi pula. G9 juga dijatuhkan. Dan Laksi dan Bigetron Red Aliens akan disingkirkan di tempat yang keempat pula. Yap, Team Secret masih lagi dalam permainan kita. Tidak pasti ada berapa lagi. Ada tinggal seorang saja lagi. Team Secret mereka dah ada 10 poin. Tinggal Matoy bersorangan saja. Tapi itulah ada tembakan daripada si Ais. Cuba untuk dapatkan si Matoy. Nyawanya begitu sedikit. Last hit saja untuk Matoy. Tapi Matoy masih lagi ada bandage yang akan digunakan pakai. Dia dah tak ada first aid. Dia dah tak ada medkit. Jadi Matoy boleh lagi bermain bandage saja. Cuma satu bom stun grenade telah dilemparkan daripada pemain pasukan PW888. Dua lawan satu. Tapi yang malangnya untuk Matoy ialah dia tak ada langsung first aid kit. Andai kata kalau Matoy boleh clutch kedua-dua ini. Wow, legendary. Wow, legend lah kalau dia boleh lakukan ni. Tetapi sekarang ni nampaknya zone juga mungkin tidak akan berpihak kepada Matoy. Dan Jui akan terus memberikan tekanan kepada Matoy. Dan sekarang ni Matoy, saya tak pasti apa yang boleh lakukan. Hanya berikan diri pada zone. Dan itulah dia winner-winner chicken dinner diberikan kepada Power 888 KPS. Yap, dan inilah dia sebenarnya benda yang kita nak lihatkan lagi-lagi daripada peminat lagi daripada peminat Malaysia. Kerana apa? Mereka sangat-sangat konsisten. Mereka dapatkan kill yang sangat-sangat banyak. Dan itu bermakna tadi mereka dah ada 10 kill tak silap saya. Betul. 10 kill tambah pula dengan placement point. Mereka dah ada lebih kurang 23. 23 lah betul tu dengan tempat kedua. Tapi Matoy, wow, balingan bom dia tu tepat. Masa dia cantik dan dengan balingan bom dia tu dia dapat selamatkan Yuhai pula. Wow, yang tu betul-betul kredit tu Matoy lah orang kata. Ya, kredit tu Matoy lah untuk pusingan tersebut. Tapi jika tidak adanya pemain-pemain mereka yang lain iaitu Rex dan juga iShot, Matoy pun tidak boleh lagi untuk meneruskan perjuangan tersebut. Oleh kerana tadi waktu mereka kat lereng bukit tu, 2 orang pemain jatuh. Dan kedudukan tersebut ialah kedudukan yang paling tak seronok sekali untuk ada pada mana-mana squad. Sebab apa? Mereka berada betul-betul dekat lereng bukit. Tempat tu open. Dah ada 2 pemain yang jatuh ketika itu di depan pasukan DA. Sebab pasukan DA juga sedang diberikan tekanan oleh pasukan Alpha 7 tak silap saya. Dan boleh dikatakan juga
dengan adanya pasukan Alpha 7 yang menjatuhkan 2 ke 3 orang pemain daripada pasukan DA itu mengakibatkan pasukan Team Secret masih lagi ada tempat ataupun masih lagi ada peluang untuk mereka bernafas di kawasan lereng-lereng bukit itu. Tapi apa yang kita dapat lihatkan tadi ialah memang satu lontaran bom tangan yang mantap daripada Mak Toy. Cuma kalau kita berbalik pula kepada Bigetron, wow. Satu kesilapan besar, mereka terlampau agresif. Tapi keagresifan mereka itu tak jadi. Itulah dia, mereka tahu yang ada PW88 dalam lurah tu lah kan. Tetapi Jui yang sebenarnya pandai juga, dia tunggu dekat tepi. Jadi kalau dilanggar dekat satu tempat tu, Jui bersedia untuk tembak dulu. Tu satu, sebab nak keluar daripada kereta, dia nak keluarkan balik senjata dia kena paksa lah kan. Jadi tactical juga daripada PW88, defensive tactical mereka juga sebenarnya sangat-sangat kemas dekat situ. Tapi saya setuju dengan Amy di mana Bigetron Red Aliens sebab tak ada informasi. Tak tahu sebenar-benarnya Jui tu dekat tepi dan mereka masuk ke dalam dan menjadi mangsa lah. Yap. Inilah dia head to head antara PW88 bersama-sama dengan RRQ Athena. Mereka dapatkan 15 kill untuk pusingan kali ini. 18 knockout. Wow. Dengan hanya duduk dalam compound saja kali ini. Oh, itulah mereka betul. Kali ini ialah duduk dalam compound saja. Tidak ada gameplay yang terlampau agresif. Dan hari ini pula kita dapat lihatkan Bia yang bermain. Itulah dia, Bia akan bermain jadi senior tidak bermain untuk pusingan ni. Tetapi kedudukan mereka, walaupun mereka duduk compound, yang menarik dia adalah mereka mampu untuk farm kill daripada situ. Mereka mampu untuk KS. Jadi kedudukan mereka memang tahu. Tengok dekat luar tingkap ni, oh okey, kita boleh tengok sudut ni, boleh cuba untuk mendapatkan beberapa kill di mana sebenarnya paling berbaloi untuk mereka lah. Kiranya macam hampir kill yang percuma lah. Saya agak berbangga juga dengan Team Secret. Mana Mak Toy lah, saya memang agak respect juga dengan Mak Toy. Ni kalau kita ceritakan tentang survivability yang lama, jikalau katakan Mak Toy lah player yang terakhir, selalunya mesti dia boleh bawa game tu. Dan benda ni dah banyak kali dah dibuktikan, bukan setakat saja PMGC, malahan PMWL, bukan PMWL je, PMPL pun dia pernah buat sebelum ni. Dan banyak kali dah sangat-sangat. Sehingga ada itu yang saya betul-betul ingat ialah di map Sunhawk, dia bawa motosikal tu, dia pusing-pusing tak dapat top 2. Ya, saya ingat yang tu juga. Tetapi sekarang ni RRQ Athena yang memungut markah yang paling banyak dalam pusingan tadi dengan 15 kill, 24 mata untuk Power 888. Team Secret 22 mata, Bigetron Red Aliens 20 mata, Zeus eSports 8 mata dan seterusnya. Yap, ni dah seterusnya kita ada Alpha 7 eSports 4AM. Di mana kita dapat lihat kan 4AM. Ni lah benda yang mengakibatkan mereka sendiri macam terumbang ambing. Tak pasti kenapa. Kalau kita lihat ke 4AM dengan 2 mata saja untuk pusingan kali ni. Patutnya mereka boleh dapatkan lebih. Tapi mereka seakan-akan tidak menemui jalan cerita yang baik ke untuk pasukan mereka, tak menemui langsung rentak permainan mereka ke untuk 10 weekend kali ni. Dengan adanya penambahan tim-tim lain, mereka sendiri tak boleh nak melakukan rotation mereka. Sebab rotation mereka terlampau diganggu oleh tim-tim yang baru saja masuk ke dalam 10 weekend yang ketiga ni. Itu yang akan menjadi satu masalah yang besar terhadap pasukan 4AM. Tapi nak buat macam mana? Tadi saya dapat lihatkan juga 4AM mereka dah langgar terus ke tengah. Tapi disebabkan mungkin mereka berada betul-betul di tengah, tempat terbuka, senang lagi untuk dicari oleh pihak musuh. Tak tahu macam mana, tapi agak malang sikit untuk pasukan 4AM untuk hari ini dan hari semalam juga boleh dikatakan. Itulah, berbeza dengan persaingan tempat pertama, tempat kedua tu. 4AM dengan Bigetron Red Aliens. Bigetron Red Aliens kali ini memungut markah yang banyak. 4AM tak berapa nak banyak, tetapi adakah sama untuk pusingan yang seterusnya? Tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita nantikan. Kita akan kembali untuk map weekend ini selepas ni. Jadi pastikan anda jangan ke mana-mana. Kita akan berehat buat sementara waktu. On Mad Toy, and they did end up taking a second position, and they got chickened in on the final game yesterday. This is Team Secret, stepping it up once again. So Demon, I gave Max the opportunity yesterday to try to host here. Now I'm going to ask you, do you know where we're going to next? I mean, I like you say try to host. It's like I've never hosted before in my life. I do know where we're going next. We're going to have do moments, and we're going to see some fantastic Southeast Asian Did kills. Adrian tell you that? Oh, well, I know where we're going. Okay, all right. It's like 3 weeks into the show. It's not like we're going to go around here. But yeah, I mean... Some of us don't have the memory that you have, okay? I forget things. I'm like an elephant. Call myself That's my elephant. That's your elephant, is it? Yeah, I mean, obviously it was a pretty tricky start. DRS and Loops
Godsend went out in 16th again. This time they were on, obviously, the hill. You know, it's a standard position for them. And you said it's like, oh, this is a good circle for Godsend. And then... Because they always play that in EMEA League. Like, they always play that mountain. I'm like, well, they're used to it. They, you know, but they got could the get away with experience. it in EMEA League. Yeah, and now they can't anymore. Yeah. And then, actually, Konina Power went early as well. Yeah, yeah, they did. And they're obviously a Milta team, so this is kind of in their backyard. But yeah, it was tricky. I mean, the fact is that hill is a magnet for all the teams that are dropping in the north. That is generally the spot where they're going to stop, scout up, have a look. If there's a team there, well, we're having a fight. Well, you remember we talked about Power AAA being 8th place in the overall standings, right? And footballists were starting to close that distance. Yeah. Well, hey, they just got to have extra points added to their tally. They're making it even harder for footballs to approach that first page. It was like 20 points, so now it'll be 40 plus. Yeah. And it's actually the same at the top. The top will have now, Bigetron will now be like 45 points clear of 4 AM. This is the push, yeah. That's the weird one. I think Luxy was in the back. What are you guys doing over here? Like, you guys sure you want to take that? He was trying to eat, man. He was trying to eat. He's like, wait, hold on. I'm trying to eat my noodles. So, I mean, the theory was, Luxy's obviously holding RRQ down, so he's trying to be the anchor man, and then they send the 3. And like Dave said, I think you'd probably Stance it out. You'd maybe send Microboy over in the car, just the 1 in the US, and then 2 come over the hillside. And obviously the problem was they went 2 in the car, and Power AAA had this nice split because they're avoiding nades, right? So they have to be a split. So they had the perfect crossfire angle as soon as they came over the car. They did it really well too, like because also in that dip, right, you've got to keep in mind that RRQ had the angle in the dip, and they positioned the cars in a way where they could not only protect themselves from BTR down south of their position, but also from RRQ to down there. So like how they positioned their cars inside the dip itself was like really well executed. I think they watched Mustache Dave on the 1 drop and how to build a car for it. I think that's what happened there. So Mustache Dave, shout out to you. Let's take a look at our top players in the last match though, and I'm pretty sure to say it's going to be all Southeast Asian players coming in here for this one. And yeah, of course, we got 2 from RRQ and 1 from Power AAA KPS. But I feel like we haven't seen Gui actually up there in quite a long time for them. It's been a long time coming. Feels good to see him back up there overall. But like mainly talking about RRQ Athena here, you know, Ernie and G9, they started fragging out extremely early because you mentioned it, D-Man. They took that position, that spot really, really early on, and just teams are just kind of just coming around that compound, and they were just like easy shots from a distance. So 2,000 damage out of 3,000 from 2 players. I'm not that surprised because that spot was so good to hold on to. It was DRS that tried, right? They were the only team that tried to breach that compound, and unfortunately for them, they got third-partied quite a bit as well. They tried, They tried. It didn't work. It kind of reminded me of the Miramar we had with 4 AM, sitting on top of the hillside in that little building, just picking off every single person that came by. But either way, a good job by them to get a lot of kills on the board and a lot of points on board as well. But let's take a look, though, at the kills. That's important here now for South Asia, since you have 2 teams representing you here in the Super Weekend. You'll unlock the basic mission, but you're 8 kills away from that advanced mission. Ooh, and, of course, 120 for the Super. Yeah, feels good to see Abrupt Slayers and DRS able to get at least the first basic mission. They're really close to the advanced one. And you know what? If they get a few really good games in a row, both teams together, they could maybe make it to the It would be the first one. time it would to be get the first, advanced. Yeah, exactly. Yeah. They're already like pretty close. They're halfway done, so never know. Don't want to jinx it. Oh, maybe I did now I said that. Well, we're gonna try to wash our hands clean of this curse here in the break. That's coming up right here, right now. We'll be back here with match 2 in just a second.
PUBG Mobile Global Championship is brought to you by Qualcomm, Mountain Dew, OnePlus, and OnePlus 8T 5G smartphone, the official partner phone. Yeah, you should be afraid. I'm a little bit afraid. This one's going to be interesting to me. We had a crazy finish yesterday with Na'Vi, with Loops, with Class Digital Athletics as well. I'm hoping we can see something similar to that because that was probably one of my favorite finishes we've ever had here at the PMGC. Well, Loops are certainly hoping so because they just had to sit in their house and it was great for them. But yeah, it was an interesting finish. I wonder if we're going to go down south this time around. You know, actually, wait. It's Dave and Jukes. It's going to be water, right? Oh, right, yeah. Obviously a port finish. We haven't had any like close port finishes actually. So I would like to see a high northern one involved. No castle? No, I love my castle finishes. I had one. My dream has now become reality. I want to see a port one. We haven't seen many of those, and I think that especially for DRS, they'll be pretty happy about that. I'm curious. Now that 4AM has seen Bigetron step up today, get some 20 points on the board, are they going to be like, all right, okay, let's go. Let's go. It's time to catch back up here. Keep it close. You know, the crazy thing is that they've had 22 kills. Well, without the last game, but they had 22 kills so far. That's it so far in the entire Super Weekend. And Svan's had 11 of those kills. So he's had half the kills. So if Svan goes down early, they're in trouble. I'm trying to live up to his name, you know, 33 is fun. I'm trying to get 33 in a weekend. It's good for the alphabet. Yeah, very good. So Max, what's your kind of predictions in terms of teams that are going to stand out here in this match? Obviously, we need to see some big things out of DRS and Na'Vi again. Going to keep hammering that home. God set another team we need to see step up if they want to get a top 16 placing. Be careful. I feel like he's setting you up to fail here. Would I do that, Max? Come on. I know you, Jason. That's the reason why I'm scared right now. Going into this one, I would like to see a good game coming out from. I'm going to go with EMEA team. I'm going to go with Konina Power. I think they got a good drop in position of Volnova. I would like to see them do good. Now I jinxed it. We'll see how it goes. Thank you, Jason. Your fault. All right, let's head over to our commentators and see what they think. Who they think is going to stand up and do well in this match with Hot Jukes and Mustache Dave. Let's get into it, baby. So I have a theory now, Dave, and here's my thoughts. Because Maxman said
Dan kita kembali dengan pusingan kita yang kedua. Inilah dia PUBG Mobile Global Championship 2020 yang dibawakan oleh PUBG Corporation, Datang dan juga Lightspeed dan Quantum Studios. Terima kasih kepada para penaja kami Qualcomm, Mountain Dew, OnePlus dan juga OnePlus 80 5G smartphone yang merupakan rakan rasmi telefon bimbit kami. Dan kami adalah pencerita anda pada hari ini. Nama saya sekelas, saya ditemani oleh Amy Muhammad. Yap, hari ini round kedua telah dimulakan weekend D yang dimainkan kali ini. Dan kalau kita lihatkan daripada flight path kita, ianya akan 1/2/5 juga daripada Ui. Hoi. Oi. circle dia boleh dikatakan agak okey lah sebab dia punya flight path kat situ kan. Sebab flight path dia bukannya akan berada di bahagian atas. Anda kata flight path di kawasan bawah, circle kat atas tu yang sakit. Okey lah sebenarnya kalau macam tu lah kan. Tapi apa pun 50% daripadanya adalah air pada waktu sekarang ni. Jadi pasukan-pasukan yang turun jauh, yang biasa drop point dia jauh, sekarang ni kena fikir 2-3 kali lah. Dan Team Secret berada dekat atas je, tak terlalu jauh kalau nak terus masuk ke dalam. Tetapi macam biasa perlu loot dulu dan masih lagi mengamalkan perpecahan 2-2 untuk Team Secret. Ya betul tu, dan masalahnya sekarang ini ialah untuk kebanyakan pasukan yang turun di luar circle. Mereka kena lalu kawasan antara nak kena cross jambatan ataupun tidak. Dan satu masalahnya ialah tempat ataupun ruang untuk masuk tu makin lama makin kecil lah. Dia dah jadi kecil, awal-awal je dah tak banyak ruang dah untuk masuk. Itu mungkin akan mengakibatkan kebanyakan pasukan yang berada berdekatan akan terus fight terlebih dahulu. Mungkin weekend kali ini kita akan dapat lihatkan gameplay yang sedikit awal daripada segi fight. Tapi daripada segi end game dia kita tak pasti macam mana. Itulah dia. End game tu memang kita kena tengok lah. Lagi-lagi kalau dekat weekend ni kita pernah tengok sebelum-sebelum ni dekat PMPL. Ada yang betul-betul sampai hujung, betul-betul dekat air. Macam ada sekali tu dekat port. Jadi sekarang ni masih lagi boleh apa-apa jadi. Kalau dia turun betul-betul dekat Milna, dekat hujung-hujung tu memang akan jadi sangat-sangat mencabar lah untuk pasukan-pasukan kita. Betul tu, tapi ni ada Konina Power. Ada Rob Dini ni. Rob Dini. Ada Rob Dini, kita ada Black White, Natus ataupun Navi. 93 mata. Mereka telah pun mula untuk dekat lagi dengan pasukan execute yang berada di tempat ke-17. Masih lagi belum di top 16. Belum lagi di muka surat yang terbaik untuk mendapatkan slot ke grand final. Axa daripada pasukan Konina. Jadi ada pasukan yang perform dengan begitu baik sekali pada hari semalam. Tapi hari ini kita masih lagi belum melihat mereka untuk berada di tangga yang teratas. Tapi still, mereka sekarang ini sedang berada di tempat yang ketiga. Mereka pula yang sebenarnya seakan-akan akan mula untuk mengejar pasukan 4AM. Tak, itu kelas digital atletik Konina Power. Masih lagi jauh di tempat kelima. Tapi kalau kita bincangkan tentang pasukan kelas digital atletik, mereka sangat-sangat dekat sebenarnya dengan pasukan 4AM sekarang ini. Betul tu. Kelas digital athletics Konina Power antara... sekejap dekat situ nampaknya Galzen dapat menjatuhkan satu alih daripada 4AM dekat situ melalui tembakan jarak jauh. Adakah akan cuba untuk menghabiskan? Ya, memang Galzen memang nak cuba untuk habiskan dekat sini. Boleh jumpa ke tak? Dan nampaknya 4AM bukan satu permulaan yang baik untuk mereka, Amy. Ya, betul tu. Bukannya yang baik untuk mereka. Dan si Gear ni menganggapkan bahawa player tu masih lagi akan cuba untuk memancing dia pergi ke arah diri beliau. Tapi Galzen tidak akan berani untuk terus bergerak ke depan. Dia akan meminta dirinya untuk mengundurkan diri saja terlebih dahulu. Dia tidak akan melakukan apa-apa pergerakan ataupun kerusuhan ke bahagian harapan. Satu knock pun dah cukup baik. Try to end tapi masih lagi belum dapat end. Andai kata Suk dan juga Sven memilih untuk terus terjun ataupun terus pergi menyelamatkan mereka, itu akan menjadi sangat-sangat menarik sekali untuk dilihatkan bersama-sama. Tapi 4AM seakan mereka masih lagi tidak mempunyai loot yang mencukupi. Disebabkan itu mereka akan terpaksa untuk mencari loot terlebih dahulu, barulah mikirkan benda yang lain. So, Zinhe tidak akan mampu untuk dibuatkan apa-apa langsung. Biarkan saja begitu. Itulah dia. Malang sekali. Jadi untuk 4AM. Tapi apa pun lah, Amy. Untuk pasukan-pasukan macam 4AM, ya $300,000 itu sangat-sangat lumayan untuk mendapat tempat yang teratas. Tapi biasanya kalau kita tanya pemain-pemain ni lah kan, mereka biasanya akan lagi pentingkan kejuaraan yang besar sekali, yang sebenar lah dekat grand final tu. Jadi kalau mereka boleh rasa selesa sekarang ni, mereka nak cuba melakukan taktikal yang berlainan, nak cuba untuk mungkin menyimpan taktikal daripada diketahui oleh pasukan pihak lawan yang lain. Jadi mereka akan cuba untuk buat. Kalau kita tanya mereka, rata-rata akan cakap macam tu. Yap, kadang-kadang kita tahu apa. Sebab kalau Liga, kadang kata anda juara,
orang macam tak berapa nak tahu sangat. Tapi kalau grand final, host dia dah akan begitu banyak sekali. Confirm. Benda tu akan lebih senang diketahui oleh orang ramai dan apabila kita buka PUBG punya Liquida, dia confirm akan mengatakan yang juara untuk PMGC siapa, bukannya juara Liga. Betul. Lagi-lagi, saya tak tahulah sebab kalau kita kata musim yang sebelum ni, orang kata dia ada body lah kan. Juara Liga tu tak akan juara Grand Final. Tak tahulah kalau benda tu ada lagi lah dekat dalam kepala pemain-pemain ni lah kan. Tapi untuk musim yang kedua ni kita tengok tak adalah macam tu. Jadi dia macam berubah-ubah sikit dia punya trend dia. Ya betul. Saya harapkan ianya tidak ada istilah menang ni tidak akan menang untuk Grand Final, tak adalah. Kalau mereka menang Liga, mungkin mereka boleh sahaja menang ke Grand Final. Tapi kalau mereka menang Liga, mereka menang Grand Final, dia yang paling seronok sekali lah. Pasukan tersebut yang paling seronok sekali lah, of course lah. Dah dapat 300,000. Grand Final kita tak pasti berapa ratus ribu lagi yang akan diperolehi oleh mereka. Dapat piala tu yang pasti. Piala dah dapat piala, dapat Liga lagi juara. Dapat glamour, mungkin nanti dapatlah awek semua datang untuk mencari lah kan. Jauh betul lah Rasa cloud ni. Biasalah. Jauh sangat lah Rasa cloud ni. Dia kalau orang single dia akan fikir jauh sikit. Macam lah Rasa macam. Lain macam ni, lain macam tu lah Rasa cloud. Sekali-sekala lah, bukan selalu. Bukan selalu Bukan selalu Tak selalu. Saya baik orangnya. Saya tak selalu macam tu. Saya sekali-sekala je. Dia ada masa bila bulan mengembang tu dia jadi lain macam lah. Tetapi apapun ni lah dia tembakan lepaskan oleh Raum ke atas Zeus. Zeus berbeza sikit dengan semalam macam kita ulas sebelum ni lah Amy. Semalam mereka bermain dengan lebih agresif. Sekarang ni, hari ni bermain dengan lebih pasif pula. Jadi percaturan berbeza untuk Zeus. Zeus antara pasukan yang kena kejam mata juga untuk bagi selesa lah dalam 16 yang teratas. Selesa tapi lihatkan Zeus eSports 127 mata untuk pasukan mereka. Mereka sedang berada di tempat yang ke-15. Sekarang ini mereka masih lagi berada di top 16. E1 eSports berada di bahagian bawah mereka. Tapi mereka tak main. Sama juga untuk pasukan Blue Beast. Juga dengan pasukan Nova SQF yang sedang berada di top 16 ini. Zeus eSports boleh kejar sebenarnya Blue Beast. Dia kata kalau mereka boleh dapatkan poin yang terbaik. Tapi dia daripada jauh kita lihatkan Zeus akan mula untuk diberikan tekanan oleh pasukan Footballis. Kita ada Raum dengan menggunakan G360, Lovazin, Raum, Lutz dan juga Solke. Bukan yang terbaik mereka melihat sekeliling kawasan pasukan Zeus. Anda kata kalau pasukan Zeus nak melarikan diri, sukar untuk pasukan mereka. Kiri kanan, depan belakang mungkin akan cuba untuk dijaga oleh pasukan Footballis. Zeus eSports mungkin akan kekal lagi dekat kawasan ataupun compound tersebut. Itulah dia. Memang dijaga dengan rapi. Dan sekarang ni dua-dua pasukan ni RRQ Athena dan juga Team Secret dekat satu sama lain. Tapi inilah dia Vikendi. Nampak dekat. Kalau kita buka minimap tu, kita buka map tu kan, nampak dekat. Tapi disebabkan oleh compound, memang mereka takkan lawan antara satu sama lain lah. Betul, nampak macam dekat. Tapi inilah dia. Realitinya. Jarak di antara pasukan RRQ dengan Team Secret. Rex. Lagi dengan MP5K. Sama dengan G360, senjata yang akan dipilih. Satu set kombinasi senjata yang agak menarik. Tapi anda juga boleh lihatkan live league ranking kita kiri dan kanan. Atas dan kanan diletak dua-dua sekali dia bagi kan. Itulah. Jadi kalau orang masuk dalam live stream tanya apa nombor berapa dan sebagainya lah kan. Ambil dia bagi dua sekali. Dua-dua sekali. Senang. Nampak tu. Nampak tak? Kalau tak nampak lagi tak tahu nak cakap macam mana lah. Dia kena tepek kat kiri pula kot. Kiri ada ruang lagi. Kiri ada ruang lagi. Tiga-tiga dekat atas. Tiga-tiga sekali dia letak. Senang. Bagi semua. Dah tak tanya dah. Okey dah tahu dah. Okey dah tahu dah. Tapi kalau ada yang tanya lagi saya tak tahu nak cakap macam mana. Tetapi tertanya juga kepada Loops sekarang ni bagaimana mereka nak membuat rotasi. Mereka perpecahannya agak jauh juga untuk Loops. Tetapi saya juga tertanya adakah Navi akan buat yang bersama. Tetapi sekarang ni kita nampak ya Zaxi perlu berhadapan pula dengan musuh dekat depan. Dan itulah dia. Kingzone dijatuhkan oleh Zaxi. Tembakan cukup baik dekat situ. Terlalu ramai untuk beliau. Dan Zaxi dijatuhkan oleh Cosmos terus pula. Dihabiskan. Habis terus. Swoosh. Ya, terus dihabiskan dengan begitu saja. Bigetron kali ini mereka juga menghadapi masalah yang agak kecil walaupun dengan kehilangan seorang pemain. Jauh lagi sebenarnya rakan-rakan yang lain. Tapi ada lagi bom tangan akan lemparkan ke bahagian depan. Tidak akan berjaya untuk mendapatkan mana berpemain daripada pasukan Team Secret Jin. Tapi Team Secret Jin ada 2 atau 3 pemain saja dekat kawasan ini. Mereka ada Footballis di bahagian belakang. Mereka mungkin akan tersekat di pertengahan.
jikalau pasukan footballis datang kawasan ni. Betul tu. Kalau itu kan mereka boleh rush dan juga ambil kesempatan sebab sekarang ni 3-3 terlebih nampaknya GZ dijatuhkan oleh Lovazen. Alamak, nampaknya Secret Jam mengalami satu kesusahan. Mereka diserang oleh berbagai arah dan kawasan ni kawasan yang baik. Ada kawasan berbukit dan juga satu compound yang okey dekat sini. Jadi kalau siapa-siapa dapat ambil alih tempat ni, satu tempat yang sangat-sangat baik dan sekarang ni zone dipetunjuk kepada kita tidak lama lagi dan kebanyakan pasukan sudah pun masuk ke dalam zone. Ada lagi beberapa sebenarnya, banyak sebenarnya yang berada dekat luar dan membuat rotasi yang lebih lambat. Ini bukan setakat beberapa ni. Secloud ni betul-betul banyak sebenarnya yang masih lagi berada di luar bulatan kita. Tak boleh dikatakan separuh daripada mereka masih lagi berada di luar bulatan, akan bermain dengan zone sahaja. Tapi Federal akan berdepan dengan pasukan PW888. Federal telah pun jatuh, dia tak ada helmet sementara tadi. PW888 mereka dapat satu kill. Antara salah satu kill yang agak baik dan sangat-sangat mudah sebenarnya untuk si stop. Sebab pemain tersebut sedang menggunakan first aid kit. Lagi-lagi dia tak ada helmet. Senang saja dia untuk mendapatkan knockdown tersebut. Loops. Hanya tinggal 3 pemain saja lagi yang terselamat. Tapi daripada si Golden, kalau katakan dia pergi ke kawasan depan tu, ada juga enemy yang lain. So, sebenarnya sekarang ni mereka dah macam tak ada laluan lagi dah untuk melarikan diri. Betul tu. Dan mereka berpecah sangat jauh. Masing-masing macam seolah-olah cuba cari, okey, jalan mana kita boleh rotate. Tetapi dekat depan, belakang, atas, bawah yang kita nampak tadi tu, masing-masing ada musuh yang kalau mereka nak membuat rotasi, mereka akan berjumpa. Jadi mereka cuba mungkin untuk hantar seorang pergi satu tempat sebab tak ada masa lagi. Zon biru pun menekan mereka. Jadi mereka perlu membuat keputusan dengan cepat. Jadi apa yang kita boleh lihat tadi itu adalah mungkin percubaan sebenarnya. Percubaan terakhirlah untuk cari jalan. Kalau tak, memang akan dibaham oleh Zon. Ya, betul tu. Tapi kalau kita lihatkan sekarang ni pasukan Bigetron telah pun memilih untuk beredar saja daripada kawasan tersebut. Berkaitan dengan kawasan TSJ sebentar tadi, mungkin mereka tidak akan mau untuk melanjutkan isu yang berlaku. Mereka dah hilang satu. Mereka tak nak hilang lagi lebih daripada seorang pemain. Sekurang-kurangnya kalau mereka boleh dapatkan kedudukan yang terbaik top 5 pun dah tak ada masalah dah. Sebab tadi pun mereka at least dekat top 5 juga untuk pusingan sebelum ini. Dengan lebih kurang 9 kill. Dan itu sebenarnya akan memberikan poin yang begitu banyak sekali untuk pasukan Bigetron Red Aliens. Mereka boleh lagi mengekalkan kedudukan nombor 1. Dan boleh sebenarnya mengaut keuntungan $300,000 tersebut. Betul tu. Jadi ya, untuk Loops tak terlalu ketara sangat untuk mereka untuk betul-betul kena masuk zone ke apa ke. Yang itu tak menjadi masalah pada mereka sebab mereka 16 teratas tu rasanya tak ada masalah untuk Loops pada waktu sekarang ni. Tetapi masalah kepada pasukan-pasukan yang cuba untuk mendapatkan markah sebab kita tadi dipertunjukkan dengan sedikit zone. Kalau kita nampak betul-betul dekat minimap, zone tu lebih kurang 50% lagi masih adalah air pada waktu sekarang ni. Zone yang kedua. Zone yang kedua, baru saja zone yang kedua sebenarnya. Tapi Team Secret, mereka akan mula untuk menerima tetamu. Dan tetamu tersebut ialah pasukan DRS, UI Bot dan juga Rex. UI Boy dan Rex sekarang ini akan masih lagi menunggu saja ketibaan pemain daripada pasukan DRS. UI dan Rex bersebelahan saja, tapi Mafia mereka telah pun nampak daripada keberadaan pasukan Team Secret ada kenderaan di sebalik batu tersebut. Jadi mereka mungkin nak cuba untuk melarikan diri, tetapi Mafia masih lagi akan melihatkan sahaja ke kawasan ini. Mereka akan naik kenderaan terlebih dahulu, cuba untuk melarikan diri. Nima daripada bahagian belakang, jika mereka melepaskan tembakan boleh dapatkan satu atau menua knockdown, tapi tidak. Mereka dapat lepaskan tembakan saja, tapi belum lagi sebarang kejatuhan akan dilepaskan ataupun dijatuhkan terhadap pasukan Team Secret. Itulah dia. Nasib baik daripada Team Secret dekat situ. Dan sekarang ni mereka akan membuat rotasi. Dapat jumpa compound yang mereka boleh singgah pada waktu sekarang ni. Tetapi sekarang ni kita juga boleh nampak yang Konina Power berdekatan dengan Godsend. Godsend pada waktu sekarang ni masih lagi mengekalkan keempat ahli mereka melepaskan tembakan ke atas Konina Power. Dapat menjatuhkan sesiapa ataupun tidak. Tapi nampaknya tidak lagi. Masing-masing pun ada compound juga. Masing-masing ada compound. Ini dia Konina Power. Rob Dini. Exa. Jauh dengan SLR guna pakai daripada si Rob Dini ni. Tapi dia terus naik ya. Terus naik jet ski ataupun motor ski ni. Paling laju sekali, kenderaan yang paling laju ialah kenderaan yang dinaiki oleh si Rob Dini sebentar tadi. Tapi pasukan Bigetron Red Aliens akan dilihat daripada jauh oleh pasukan Godsend. Antara pasukan yang sangat-sangat jedihkan prestasi mereka untuk Super Weekend. Itulah dia. Tapi Godsend sebenarnya antara pasukannya sangat-sangat memerlukan markah sebab sekarang ni mereka berada dekat luar. Jadi Godsend kalau hari ni mereka tak dapat untuk masuk ke dalam Super Weekend yang keempat tu akan jadi lagi mencabar sebab pasukan-pasukan yang lain macam Team Secret pun betul-betul nak juga. Macam Zeus pun akan betul-betul nak. Macam Navi pun akan betul-betul nak. Jadi Godsend kalau mereka nak
dapatkan something, mereka betul-betul untuk hari ni kena pungut makan yang seberapa banyak mungkin. Jangan tunggu sampai Super Weekend yang keempat. Yap, jangan tunggu lama-lama. Nanti lama-lama. Tu lagu old school sangat tu. Saja je saya bagi tahu macam tu. Oh, dia pancing Saja tu. je pancing. Ha. Nampak geng? Oi, baik dia. OL. Wish. Tapi nampaknya pancingan kepada beberapa pasukan. Oi, apa terjadi dekat sini? Alamak. Okey. Nasib baik dia tak kena langgar negarakannya tadi. Mungkin boleh jatuh juga. Sebab dia pelanggaran tersebut. Tapi Gonzo akan berjaya untuk meletupkan kenderaan. Mendapatkan satu lagi knockdown. Terhadap pasukan Alpha 7 yang cuba untuk gerak masuk ke bahagian belatan. Kedua-duanya akan dihabiskan pula oleh pasukan Bigetron. Mesti dia cakap semalam tak ada pun pokok tu. Semalam tak ada pun pokok tu. Kedua-duanya terbabas kat pokok yang sama. Dua-dua terbabas kat pokok. Dua orang. Jadi semalam mereka main tak ada pokok tu. Terus sekarang ni V22K ditekan oleh Soul K melalui tembakan jarak jauh menggunakan Bison. Tapi tak dijatuhkan lagi. Alpha 7 sekarang ni hanya tinggal V22K sahaja. Tapi beliau berjaya masuk ke dalam zone dan zone yang seterusnya akan dipertunjukkan kepada kita. Sekarang ni 40% air. Adakah akan lebih banyak air ataupun lebih banyak darat? Orang dalam arti kata lain, adakah zone ni akan masuk air ataupun tidak? Kita sama-sama tunggu dan lihat. Dan kebanyakan pasukannya yang bertanding sudah pun masuk ke dalam zone pada waktu sekarang ni. Dan zone masih ada 50% air ni. Yap, lebih kurang 50% sebenarnya kawasan belatan akan ada perairan. Dan ini akan menjadi sangat-sangat menarik. Team Secret masih lagi belum masuk ke bahagian dalam belatan kita yang seterusnya. Dan sekarang ini mereka akan cuba untuk dikawal rapi oleh pasukan PW888 di bahagian belakang. Laluan untuk masuk bagi Team Secret tidak begitu mudah di bahagian belakang mereka. PW888 ini masih lagi akan melihatkan sahaja di bahagian depan. Ice akan ditinggalkan di bahagian belakang. Mungkin akan memberikan info terhadap rakan-rakan yang lain. Tapi UI Boy berjauh. Tembakan yang rambang akan dilepaskan. Tembakan yang begitu baik. Tapi tidak akan berjaya untuk memberikan sebarang damage langsung terhadap pemain daripada pasukan PW888. Satu kill telah pun ada untuk pasukan mereka. Tapi Ice masih lagi akan berada di tempat yang lebih kurang sama. Oh, Karilo melepaskan tembakan sekarang ni. Adakah boleh mendapatkan kejatuhan dekat situ? Tapi nampaknya tidak lagi. Dan Team Secret juga perlu bergerak kerana zone sekarang ni jauh sedikit daripada mereka, kedudukan mereka sekarang ni. Dan semakin lama semakin ramai masuk ke dalam zone pada waktu sekarang ni. Karilo masih lagi memberikan tekanan kepada musuh di hadapan. Tetapi tidak dapat menjatuhkan sesiapa. PW888 nampaknya berada di pinggiran zone pada waktu sekarang ni. Ya, PW888 stop. Dan rakan-rakan yang lain telah pun berjaya untuk gerak ke kawasan yang agak baik. Tetapi Loops, Karilo akan cuba. Oh, tembakan yang mantap. Berjaya mendapatkan high shot sebentar tadi. Meninggalkan dua orang pemain saja lagi yang kita lihat di dalam kenderaan oleh pemain pasukan Team Secret tadi. Tapi high shot akan terus dihabiskan. Meiko telah pun dijatuhkan pula oleh pemain-pemain daripada pasukan Team Secret Jin mungkin. Tapi ini hanya ada 16 pasukan. Masih lagi belum ada sesiapa pun yang keluar. Oh, belum lagi pada waktu sekarang ni. Tetapi kita sudah pun kehilangan beberapa pemain individu. Dan itulah dia 57 pemain saja yang masih lagi tinggal. Dan pada masa yang sama, Zeus berhadapan dengan PW888. Adakah mereka akan melanggar compound sekarang ni? Ya, nampaknya mereka cuba untuk masuk. Dan itulah ada pelanggaran daripada pasukan daripada Thailand ini. Ya, PW888 mereka telah pun memilih untuk melanggar saja kawasan pasukan Zeus. Tapi itulah dia IC. Dia duduk di tempat yang terbaik. Dia tak ada helmet langsung. Tapi tembakan tersebut masih lagi belum mendapatkan knockdown ini. Ronin masih lagi berdiri. Tapi dua orang pemain daripada pasukan PW888 telah pun jatuh 3. Sebenarnya meninggalkan stop saja yang masih lagi berbaki. Tapi stop. Dia telah pun menerima damage yang begitu tinggi. Daripada bahagian belakang IC telah pun bersedia. Dia akan mula untuk bergerak kawasan depan memegang Uzi. Cuba untuk dapatkan kill tersebut. Nyawa Lasin. Tukar senjata dan rata. Itulah dia rata. Satu pertahanan yang cukup baik dipertunjukkan oleh Zeus eSports. Dan sekarang ni nampaknya belum lagi habis. Dan kita nampaknya Exer. Lagi satu kerataan kali ini kepada Loops eSports pula. Dan zone yang seterusnya adalah 50% air lagi, Mi. Yup, 50% kawasan air. Dan kalau kita lihatkan, pasukan DA sekarang ini sedang menerima tekanan begitu banyak sekali daripada pelbagai pasukan yang baru saja melanggar kawasan mereka. Pasukan Konina Power juga menunjukkan niat yang sama seperti diorang nak merusuh ke depan. Tidak, mereka memilih untuk mendapatkan compound di kawasan kiri. Memilih untuk bermain dengan lebih selamat. Tapi replay ditunjukkan terlebih dahulu di mana dia baling molotov, tak silap saya. Dan ianya telah mengakibatkan dua mungkin. Dua jatuh. Dan dia dapatkan ketiga-tiganya sekali. Dia yang meratakan ketiga-tiganya sekali. Dan tak silap saya, dia tak tembak pun. Yang mati tu pun terkena api juga. Ya, kalau tak saya mungkin tembak sikit je. Tapi rasanya majoritinya adalah daripada kebakaran. Bomba tak sempat nak sampai dan suruh pun diratakan. Terus pada masa yang sama, Nima dijatuhkan di satu tempat yang berlainan oleh Matic. Dan Nima dihabiskan secara langsung oleh Matic. Nampaknya Navi masih lagi sedang bertanding di dalam pusingan ini.
Navi masih lagi dalam permainan tapi DRS akan mula untuk bergerak masuk ke bahagian dalam bulatan mengikuti jalan yang berbeza RRQ. Mereka bermain sama seperti tadi. Mereka bermain dengan begitu sabar. Begitu defensif tapi AJ dia telah pun mula untuk berputar-putar dalam kenderaan tersebut. Dia akan terpaksa untuk keluar terlebih dahulu tapi G9 akan berjaya untuk dapatkan knockdown tersebut. Pasukan Footballis pula akan berada di bahagian depan mereka. G9 dia akan secure satu kill terlebih dahulu tapi Footballis akan berjaya untuk dapatkan gear terlebih dahulu. Terus dapatkan kill. Secure kill di dalam poket mereka. Oldboy akan jatuh di tangan bom tangan si 2K. Oh, itulah dia. Dan kita boleh nampak yang RRQ Athena berada berdekatan dengan Footballis. Sekarang ni Footballis berada dekat bawah dan zone dipertunjuk kepada kita. Zone masih ada lagi 50% air. Ni adalah zone yang sangat-sangat sukar daripada masa yang sama. Team Secret. Rex masih lagi berada dekat luar. Sekarang ni diserang taking zone biru. Bila dia nak bergerak sekarang ni daripada masa yang sama, Yuhai menjatuhkan round nampaknya. Yap, Yuhai dengan menggunakan SLR berjaya untuk dapatkan satu knockdown sekarang ini. Godsend masih lagi ada keempat pemain mereka. 3 kill telah pun ada di tangan pasukan tersebut. D2E dia dapatkan mati tapi Woki akan berjaya untuk menghancurkan pasukan Navi. Meninggalkan hanya 13 pasukan saja yang berbaki. Godsend masih lagi akan berada di bahagian belakang pasukan Deuce tapi 4am. Suk! Dia tersekat kat bahagian bawah. Alamak, dekat sini saya tak pasti kalau dia boleh naik dekat tebing dekat belakang-belakang lagi. Kalau dia boleh naik ke tak. Dia kena berenang ke kiri lagi untuk dapatkan peluang naik ke atas. Ke kiri tu boleh. Kiri tu boleh. Adalah tempat untuk naik tu. Terus mungkin akan bertemu dengan pasukan-pasukan yang lain. Terus sekarang ni cerita pasal pertemuan. Pasukan-pasukan semakin lama semakin dekat antara satu sama lain. Dan Silas sekarang ni akan membalik Molotov ke arah musuh mereka. Adakah boleh mendapatkan siapa-siapa dekat situ. Dan kita boleh lihat juga yang Rob Dini nampaknya jatuhkan di satu tempat lain. Dan itulah dia Zuku. Nampaknya jatuhkan dan IC juga dijatuhkan juga. Ya, benar tu. Tapi kita lihatkan sekarang ni Konina Power. Mereka mempunyai Rob Dini yang telah pun jatuh di tempat yang agak terbuka. Jikalau si White bergerak kawasan depan, mungkin dia boleh dapatkan kebangkitan tersebut. Tapi Footballis masih lagi akan berada di kawasan yang sama. DRS masih lagi akan berada di bahagian belakang. Si Mafia Ninja sebenarnya di bahagian belakang mereka. Pasukan Team Secret. 2 orang pemain mereka nyawa telah pun kehilangan lebih kurang 50% Yuhai dan juga si Rex. Kedua-duanya keadaan yang tidak begitu baik. Tapi si Mafia Ninja dia akan mula untuk baring satu bom tangan ke bahagian depan. Telah pun ditarik dengan secukup-cukupnya. Sebaik-baiknya berjaya untuk memberikan 50% terhadap kedua-dua pemain yang ada. Tapi Reeve, bom tangan yang mantap berjaya untuk dapatkan salah seorang pemain daripada pasukan Zeus eSports. Navy telah pun dijatuhkan oleh si Microball Horizon. Dia dapatkan Zoko. Itu bermakna Godsend sekarang ini 1 demi 1 orang pemain mereka telah pun jatuh. Oh, itulah dia. Dan zone sekarang ni sangat-sangat mencabar sebenarnya. Ada beberapa pasukan yang masih lagi berada dekat luar zone pada waktu sekarang ni. Dan rotasi dimulakan oleh Footballis sekarang ni. Beberapa ahli seorang pun bergerak. Dan pada masa yang sama, round dijatuhkan. Dan Rex malah sekali akan dijatuhkan oleh Soul K nampaknya. Dan pada masa yang sama, masih ada lagi ahli-ahli pasukan Team Secret yang lain yang masih lagi bertanding di sini. Yuhai dan juga Mata berada dekat sebelah utara. Dan suruh pun masuk ke dalam zone. Ya, Footballis cuba untuk memberikan tekanan terhadap pasukan Team Secret. Tapi load satu bom tangan telah pun ditarik. Cuba untuk dilemparkan masuk kepada Yuhai Boy. Tapi Matoy juga akan menerima tekanan daripada bahagian belakang. Itu bermakna sekarang ini mereka telah pun dipindah daripada 2 arah sukar sebenarnya untuk mereka melarikan diri checkmate untuk pasukan mereka. Lalu nak ikutkan tapi Yuhai Boy 2 bom tangan datang sampai pun terhadap diri beliau. Dia akan membaling 2 bom tangan. Dia akan membalas 2 bom tangan tapi Footballis mereka masih lagi belum habis bom tangan yang ada. Bom tangan demi bom tangan dilemparkan daripada kedua-dua arah. Jadi sekarang ini apakah yang akan berlaku terhadap Team Secret? Matoy dan Yuhai mereka tersekat di pertengahan. Itulah dia dalam kedudukan Yuhai diketahui dan sekarang ni Yuhai hanya tinggal 10% jauh saja Matoy. Kedudukan dia mungkin belum lagi diketahui oleh mana-mana pihak lawan. Dan pada masa yang sama 4am disingkirkan di tempat yang ke-12. Agak awal untuk mereka terberi zone sekarang ni akan naik ke atas sedikit di mana Matoy agak dekat juga untuk masuk ke dalam zone. Ya betul tu, Matoy sekali lagi akan tinggal kesorangan. Tapi TSJ dia akan mula untuk berada berdekatan dengan pasukan Alpha 7 Zeus Abeli. Godsend juga akan menghantar Reef. Berenang masuk ke bahagian dalam air tersebut. Tapi adakah Reef akan sempat untuk masuk? Tidak. Abeli sebenarnya ada sedikit tempat untuk berdiri di tebing bukit ini, di tepi-tepian bukit ini. Dan dia akan dapatkan kill tersebut. Tapi si Trollkiss nyawanya lasit. Dan dia akan rata di tangan zone biru saja. Godsend di tempat yang ke-10 malang sekali untuk mereka. Tak pasti berapa banyak yang mereka dapat. Tetapi dapatnya kutipan mata yang tidak memberangsangkan pada pusingan ni untuk Godsend pula. Dan round nampaknya dijatuhkan dan dihabiskan secara langsung di satu tempat yang berbeza sekarang ni. Dan kita boleh lihat yang Bigetron Red Aliens mempunyai compound. Tetapi compound ni adakah akan bernilai untuk mereka pada waktu sekarang ni ataupun pada kemudian. Matoy masih lagi hidup. Wakil daripada Team
Team Secret pada waktu sekarang ni. Yap, DA masih lagi ada 3 orang pemain di bahagian belakang. Mak Toy bersorangan saja yang sedang berada di pertengahan kawasan tersebut. Tapi TSJ, seorang pemain mereka telah pun jatuh. Team Secret dikeluarkan di tempat 9 sekarang ini di 2E. Dia akan cuba untuk bergerak kawasan depan. Dia cuba untuk bermain dengan lebih agresif. Tapi satu bom asap telah pun dilontarkan. TSJ akan cuba juga untuk membangkitkan rakan-rakan mereka 2K. Masih lagi berada dalam permainan RRQ Athena yang cuba untuk bermain agresif. Telah pun jatuh langsung dibunuh. TSJ masih lagi ada keempat pemain mereka. Kenzo akan sempat untuk dibangkitkan kembali. Keempat pemain mereka telah pun ada. Bigetron di bahagian kanan. Kiri pula ada RRQ. Abrupt Slayers sekarang ni berada di tengah-tengah zon pada waktu sekarang ni. Mungkin inilah peluang yang baik untuk mereka mendapat winner-winner chicken dinner mereka. Pada masa yang sama, yang footballers sekarang ni bermain di pinggiran zon. Mereka sedang menahan pasukan-pasukan yang lain untuk masuk ke dalam zon. Dan itulah dia letupan. Alamak, menjatuhkan Soul King pula. Tapi kalau kita lihat ke sekarang ini, Lovazin menunggu saja masa yang tepat. Tapi Silas berjaya untuk mendapatkan satu lagi knockdown terhadap pemain daripada pasukan footballers. Meninggalkan Lutz bersorangan saja. Tapi dia akan dapat Lutz. Dia akan dapatkan 2 knockdown. Tetapi tidak dapat 1 knockdown saja. Rata terlebih dahulu untuk pasukan footballers. Tetapi sekarang ini Silas juga akan jatuh di tekan zon biru. Pasukan Alpha 7 akan yang berbahaya. Pasukan Bigetron mereka akan merusuh terhadap pasukan ESL. Walaupun mereka berada di pertengahan. Pasukan Bigetron mereka akan bermain secara agresif. 1 demi 1 untuk masuk ke bahagian dalam. Tapi kalau kita lihat sekarang ini Ryzen dan juga Microboy saja yang berdiri. Dan itulah dia Rata! Itulah dia Rata Abrupt Slayers. Kedudukan mereka yang sangat-sangat berharga dengan situ sudah pun diambil oleh Bigetron Red Aliens. Zeus eSports juga disingkirkan di tempat kelima. Sekarang di kedudukan yang sangat cantik diambil oleh Bigetron Red Aliens. Yap, 3 orang pemain masih lagi berdiri untuk pasukan Bigetron. Kali ini pasukan Bigetron mampu untuk merusuh. Dan dia dapatkan profit, dia dapatkan keuntungan, dia dapatkan tempat yang terbaik pula kali ini. Pasukan Bigetron tak perlu langsung untuk bergerak ke mana-mana arah pun. Tapi untuk TSJ dan beberapa squad yang berada di kawasan luar ini, mereka kena bergerak sedikit masuk ke bahagian kawasan yang adanya Bigetron. Tapi Laksi, dia akan dapatkan seorang lagi pemain daripada pasukan DA. Tapi dia telah dibalaskan satu bom lagi. Itu mantap sekali daripada si Silas sebentar tadi. 2 pemain masih lagi ada untuk pasukan Bigetron. Masih lagi ada peluang untuk menyelamatkan si Laksi yang sedang berada di kawasan luar. Tapi Silas, jika dia berjaya untuk bergerak masuk, dengan begitu baik, dengan begitu licik sekali, mungkin dia boleh dapatkan 1 kill ataupun 1 knockdown. Tapi dia bahagian kanan dan itulah dia rata mereka. Dan dia diratakan oleh si Ryzen juga, bukan je daripada pasukan yang lain. Itulah dia. Terlebih sekarang ni Secret Gen nampaknya semakin lama semakin habis. Secret Gen masih ada lagi 4 orang pemain penuh. Sekarang ni perlu berhadapan dengan RRQ Athena dengan Bigetron Red Aliens. Sekarang ni winner-winner chicken dinners memang akan milik daripada pasukan Asia Tenggara pula. Terlebih 4 orang sekarang ni. Dan biar nampaknya jatuhkan dan G9 sekarang ni masih lagi sihat walafiat. Terlebih adakah dia boleh masuk ke dalam zon itu juga menjadi persoalan yang besar sekarang ni. Yap, RRQ bermain dengan begitu konsisten, dengan sangat-sangat defensif, dan itunya telah pun memberikan kelebihan yang baik, telah pun memberikan mereka satu gameplay yang menarik sekali, top 3 untuk pusingan kali ini. Tadi pun mereka berada di top 5 juga. Tetapi 3 squad yang tinggal ialah TSJ, Bigetron dan juga RRQ. G9 masih lagi berbaki dalam permainan. Pemain yang terakhir diduduk dalam semak yang begitu tebal sekali tanpa ada sesiapa pun yang nampak. Tetapi si Ryzen tembakan dengan menggunakan si Groza tersebut. Cuba untuk mendapatkan pihak lawan, tapi Bigetron dekat rata terlebih dahulu di tempat yang kedua. Meninggalkan hanya 2 squad saja yang berbaki. Di antara G9 dan juga 2 orang pemain yang berpasukan TSJ. Tapi itulah dia, TSJ akan berjaya untuk mendapatkan winner-winner chicken dinner yang mereka hendak selama ini. Secret Gen akhirnya Secret Gen berjaya mendapat winner-winner chicken dinner. Wow, yang ditunggu-tunggu sebenarnya untuk Secret Gen daripada Thailand. Sebenarnya winner-winner chicken dinner mereka yang pertama. Yep. Sangat-sangat menarik. TSJ akhirnya mereka berjaya juga untuk keluar daripada tempurung mereka, mendapatkan juga chicken dinner bersama-sama dengan pasukan-pasukan yang lain. Permainan yang hebat ditujukan oleh pasukan tersebut. Tetapi saya rasa RRQ Bigetron, lagi-lagi RRQ lah. RRQ telah pun menukarkan taktikal mereka tu kan sikit je. Tapi ianya telah pun menjadi satu kebaikan dan kebangkitan yang bagus untuk pasukan RRQ. Itulah dia. Dan juga untuk Bigetron Red Aliens, cara mereka mengambil alih compound tadi tu yang dipegang oleh Loops tu, yang tu adalah sebenarnya sangat-sangat penting untuk mereka. Terlebih inilah dia perbandingan antara Secret Gen dan juga Bigetron Red Aliens. Tidak jauh, 11 kill dengan 12 kill. Knockout KO dia pun 9 dengan 10, tak jauh. Yap, tak jauh sangat. Lebih kurang sama saja. Tapi kalau kita lihatkan damage begitu banyak diambil oleh pasukan Bigetron Red Aliens.
Secret Jin juga ada damage yang tinggi, tapi rotation mereka, perjalanan mereka masuk tadi tu, walau sepatutnya dia disak daripada dua arah. Contohnya tadi RRQ kiri, Bigetron di kanan. Secara tiba-tiba dia berjaya juga untuk melanggar pasukan-pasukan yang lain masuk ke tempat yang selamat. Mereka langgar RRQ terlebih dahulu, dapat beberapa orang pemain. Selepas itu mereka langgar pula pasukan Bigetron, dapat satu squad wipe out, tinggalkan G9 saja ketika itu. G9 tak boleh buat apa-apa lah kalau dah kiri dan kanan sedang menembak. Betul, lagi-lagi mereka berada dekat bawah bukit. Jadi pada masa tu pun Secret Jin dah dapat tawan dia punya compound dekat belakang. Jadi dia ada kelebihan, dua-dua pasukan ni ada kelebihan yang tinggi lah. Jadi untuk RRQ nak naik ke atas tu memang sangat-sangat sukar. Jadi tempat yang ketiga saya rasa mereka harus berpuas hati lah. Yap, mereka akan berpuas hati sebenarnya untuk berada top 3. Tetapi kalau kita lihatkan sekarang ini Secret Jin dengan 26 mata, BTR dengan 22 mata, KDA masih lagi di tempat ketiga pula kali ini dengan 16 mata, RRQ 15, ZC Sport 12, Godsend 6 mata, Abrupt Slayers 4, Konina Power 4. 4 mata nampaknya untuk Konina Power. Terlebih untuk Godsend juga, satu pasukan yang sangat-sangat memerlukan pungutan mata untuk masuk ke dalam 16 yang teratas tu. 6 mata saja. Godsend memang memerlukan lebih lah untuk 3 pusingan yang akan datang lagi selepas ni. Jadi Godsend pungutan 6 mata tu memang tak cukup lah. Belum lagi akan memberikan mereka peluang untuk masuk ke dalam 16 teratas. Ya, belum lagi ada. Tapi Footballist dah ada 4 mata juga kali ini. Tinggalkan Alpha dengan 2, DRS 2. Team Secret kali ini dapatkan 2 mata juga. PW8 1 berkongsi dengan 4AM, Navi dan juga Loops eSports. Tapi 4AM persembahan mereka semakin lama semakin berundum. Itulah. Betul. Untuk 2 pusingan dah, BTR mereka bermain dengan agak baik dan 4AM tidak bermain dengan baik untuk 2 pusingan. Jadi itu semestinya akan memberikan satu ruang, satu gap lah antara BTR dan juga 4AM untuk tempat yang teratas tu. Ya, betul tu. Tapi apa yang terjadi, mereka sebenarnya telah pun memikirkan formula untuk memperbetulkan perkara-perkara tersebut. Tapi formula tersebut akan dilihat di dalam pusingan kita yang seterusnya, di mana kita akan berehat seketika terlebih dahulu dan kita akan berjumpa lagi dengan anda semua di map kita yang ketiga, iaitu map Miramar. We're cruising in league play, and we were wondering, and we've said before, can they then step it up? Well, Bigetron have only just stepped it up today. They're clearly going to be like Malay is ahead. 4AM seem to still be in that cruise gear, and yes, great, they're in the finals, but you know what? You were in a chance of winning 300,000 here. Yeah, and also beating the reigning global champion, Bigetron. We do have Ryzen Edge coming in first, Silas coming second, Cosmos and 2K. So Secret Jin getting themselves back in there. It's been a while since we've seen them have a pop-off game, thinking back to the final Erangel we had last week. What, Bigetron or Secret Jin? I was going to say, I was like, 20 kills. last game? I was like, I think King's up there. Like, really goes to show, like, the entirety of the team of Secret Jin really has so much potential in them. It's great to see. But, you know, Ryzen, we're talking about him, you know, he got himself 8 kills in that game. On Vikendi, doesn't happen to have, very often to have, like, 8 kills for only one player. Normally it's a little bit more spread. And on that fight, when they went on to Abrupt Slayers, he got a double nade knockdown right off the bat. That made things so much easier to finish that fight with Abrupt Slayers. But Godsend, team that, unfortunately, did go out pretty early on in that game, actually, because they were going through the coastline and they had like a weird rotate overall. I was not sure exactly what was happening with them. And, well, they tried to follow the deep coastline, but the problem is because Bigetron pushed down right from away. Winery, they just stopped them dead in their tracks. And obviously Bigetron made this nice move in. Oh, this nade. That's the molly, yeah. The molly goes in and it's like, oh no, oh no, oh no, jump out, please, quick. This there is you go. fine. This is fine. This is not fine. Axa tried his best, but and it did work out really good for Konina Power. And they got like a bunch of really good frags going their way overall. But it was not going to be enough in the long scheme of things because that circle, once again, it was such a hard circle to deal with. Team was struggling to find positions. Navi got taken out so quickly in that game, like drastically quickly. So really unfortunate. But then these older teams are fighting in the water, trying their best to make it on through. But it was going to be a hard one eventually, D-Man. I mean, it goes back to like what I said. It's like when you've got to recognize, obviously, even the teams that play Edge, you've got to recognize when it is a circle like this, you can't play Edge. You have to kind of get as central as you can because you know it's such a short landmass and everybody's sort of bunched. It's not like you can have to have this big wild rotate and go around and come in from the south because there is no south unless you're in a boat, which nobody really does in Vikendi these days. Yeah. So it's one of those where the IGL needs to make that early call
clearly Bigetron read the situation so well because they're in Winery. They could have just gone over to the west and that was quite easy and they'd have been in that compound. But they went, no, we're going to go to the coastline. We know our backs are clear. We can block anyone else coming in this way. So we're coming in having a complete clear path of approach. I just imagine you teaching me karate right now. Like, no, keep him in, go that way. Let's take a look at overall standings, though, get an idea of how many points ahead Bigetron are compared to every other team out there. And I also want to keep in mind of RRQ Athena. They've had now 2 top 3 finishes today. I feel like they're always in the top 3, like we said before, Max, but they're not really bringing home the wins. They were top 3 really early on, actually, in the Super Weekends, and they did fall off on that position. They got themselves 5th at one point, and now I think they're trying to reclaim that past glory, make it back over Class DA. But Class DA are still getting some really good point influx every single time. Every single game is a great opportunity for them, and I don't think they're ready to give it up just yet. But Loops is the one that actually did fall off that game. Now in 5th currently, RRQ were able to overtake it. And Konina Power right on their heels as well. But yeah, I mean, the big one is obviously Digital Athletics. Just now 6 points behind for Angry Men. We didn't think that was going to be possible at the start of the weekend, and they've caught right up, and Bigetron are stretching their legs, looking like they're starting off strong. They haven't had the chicken dinners, but they've had 2 20-plus point games, which is very impressive, and pumped their kills right up. 53 points, like you called it, coming in right there as we now head on over towards the second page. 306 is the cutoff for Power 888. And footballs are at 265, so that gap got bigger. It's got bigger. Said before, yeah. It's because footballists have not had a strong performance, and Power AAA and Secret Gen have both stepped up today, so it's not too surprising that they've climbed up. But look, Abrupt Slayers, they're closing that gap slowly but surely. I think they're going to be pretty annoyed with the way they just went out in that last game, especially when they had the compound and the circle. Circle 7 drops on their heads. You're just like, yes, this is it. We can take it. But yeah. I think, like, especially Abrupt Slayers don't want to really close out on. They want to mainly close out on Alpha 7. They really want to try and catch up to them. But now over to our last page, and Godsend took them back over. To overtake Natus Vincere into that one, an extra 2 points ahead, despite Na'Vi having 2 wins. So it seemed like Godsend, being able to get that point influx and that kill influx, especially those kills, did help them out pretty significantly. And no, really good showing here. Still need to go a little bit further than just that, but Godsend, good start. I mean, there's 15 games more played and only 2 points ahead. Yeah. That's the thing, though. Yeah, that's the unfortunate part. But these are 2 of the teams who are trying to battle out for the missions for you guys at home for the EMEA region. Talking about kills they need to acquire throughout the next, 3 matches today. Currently at 228, so the advanced mission is already unlocked. But 72 left to go in 3 games to hit that super mission. That was a lot from yesterday. That is a massive amount. I think that's more kills than I have my entire career playing PUBG Mobile. I mean, that's a lot of kills. I mean, there's a lot of teams out there that are certainly capable of doing it, but we need to see them stepping up. And at the moment, it seems like it's Southeast Asia Day. It does. I mean, yesterday was EMEA Day. Today, Southeast Asia Day. We'll see what's going to happen, obviously, over the course of our next 3 matches. Going to remind you guys once again at home, the new lightweight installation function is out for PUBG Mobile. So check it out once again. And we'll be here with our 3rd match of the day on Miramar. Lightweight installation function available now.
PUBG Mobile Global Championship is brought to you by Qualcomm, Mountain Dew, OnePlus, and OnePlus 8T 5G smartphone, the official partner phone. Match of the day. I'm Jason. He's Demon. He's Max. And our third match is going to be over on Miramar. I don't know why I introduced this once again. You know, I want to hit more followers on Instagram. I'm fine with it. You know, I'm looking to finally hit 100 followers on Instagram, so you can go follow me on that one. Yeah, guys, going to Miramar now. No. Stop. I know what you're doing, Jason. Stop it, Jason. Stop it, Jason. This is going to be interesting. I feel like we've had a couple of really good Miramars over the course of PMGC. I see you looking at them over my shoulder. I don't know what they're doing. I can't turn my head around. I just don't want to look in your eyes. That's all. No. I'll get lost. We're just lost in John's streamy new haircut. We'll see that. We'll see that in a little bit of time. I mean, there's, you know, other people get haircuts too. You know, it happens. So what do you guys expect here? I think we've seen Na'Vi be really quiet today. I want to see them get a little bit more points built up. Obviously, same for Gods. I feel like we say this over and over and over again. I want to see 4AM step it up. I want to see where the hell have they been? Where have 4AM been? It's been a very quiet week for them. I want to see them step it up. I don't like to see a team just run away with it, and that's slowly happening with Bigetron again. It is. Again. I mean, it's Bigetron. They seem to do it every single time, except I guess in PMPL Southeast Asia. But we're going to head over to our commentators, I believe, with John Allen and Blake. And John, you're looking mighty fine today.
Salam sejahtera dan selamat datang kembali ke dalam pertandingan PUBG Mobile Global Championship yang dibawakan khas oleh Tencent Games, like PUBG Corporation, like Speed and Quantum Studio, dan dilakukan juga sponsor kita iaitu Qualcomm, Mountain Dew, OnePlus and OnePlus 80 5G smartphone merupakan rakan rasmi kita bagi phone. Tapi anda akan bersama-sama dengan kami berdua. Sekali lagi saya Muhammad Rata dan kita juga ada rakan saya di sini, Cik Cloud, yang telah pun bersedia untuk mengulas bersama-sama dan kita akan terus masuk ke dalam map kita yang ketiga pada hari ini iaitu map Miramar. Betul tu, di Miramar sekarang ni, di mana penerbangan akan bermula daripada sebelah selatan sampailah ke utara pula. Tapi apa yang penting adalah zon yang pertama akan bermula di mana, itu adalah satu persoalan. Tetapi nampaknya permulaan yang agak menarik dekat sini untuk Zeus eSports. Dua-dua split, dan split mereka bukan saja jauh tetapi jarak mereka dipisahkan dengan perairan nampaknya. Ya, betul tu, dan boleh dikatakan kali ini mereka telah pun melakukan satu keputusan yang agak baik juga disebabkan tak ada siapa pun yang dekat dengan kawasan mereka. Jadi mereka mungkin berani untuk melakukan perkara ini. Mereka dah tahu dah tim-tim lain takkan turun di sini, tapi nak diikutkan mereka telah pun berada di dalam kawasan yang baik. Di dalam bulatan, mereka tak perlu pun nak bergerak terlampau jauh. Mereka dah ada kawasan Valdemar. Mereka hanya perlu untuk mempertahankan saja kawasan tersebut. Lalu menunggu saja pasukan-pasukan lain yang akan mula mara masuk ke dalam bulatan kita, Navi. Lalunya mereka akan tunggu saja seka, mengecil baru mereka masuk. Tapi tak tahulah kali ini adakah mereka akan melakukan perkara yang lebih kurang sama. Itulah dia. Memang kita tunggu dan lihatlah Navi bagaimana. Tetapi apa pun saya lupa nak bagi tahu. Saya perasan sekarang ni yang Loops bermain dengan para ahli. Semalam mereka ada seorang ahli yang kurang sihat. Ya, jadi hari ini daripada game yang pertama sebenarnya mereka main dengan para ahli. Betul, kita perasan tadi. Jadi baguslah sebenarnya sebab yalah, kita pun mendoakan semua pemain-pemain tak kira lah daripada mana pun semuanya siap-siap belaka lah. Jadi tanya kepada Loops kawan-kawannya pada hari ini mereka boleh teruskan perjuangan dengan 4 ahli mereka. Tapi daripada segi map kan, kalau kita lihat DA ni tak habis-habis akan mengganggu laluan pasukan secret untuk masuk ke dalam bulatan. Daripada awal map tadi, awal game tadi, first map, second map, DA mesti akan ada di hadapan mereka jikalau mereka nak masuk circle. Tapi tak apa, kali ini kita lihatkan bagaimanakah rotation atau rotasi akan dilakukan daripada pasukan secret. Navi, seperti biasa mereka akan cari jarak yang lebih jauh dengan pasukan-pasukan yang lain. Barulah mereka akan cari loot. Dan selepas itu mereka akan memikirkan nak masuk circle atau tidak. Tapi yang kurangnya tentang Miramar ni ialah daripada utilities pemulihan dia tu tak begitu banyak berbanding map-map yang lain. Disebabkan itulah jikalau tak ada kenderaan langsung di map Miramar, nak masuk dalam circle sangat-sangat sakit. Memang tak boleh lah. Wajib kena ada kenderaan dekat Miramar ni sebab jelah jauh lah kan. Lagi-lagi kalau main strategi macam Navi yang mungkin akan ambil strategi bergerak dengan jauh. Kalau kita tengok dekat Erangel, kita memang perasan mereka membuat rotasi jauh. Tetapi hari ini tak berapa nak menjadi untuk mereka. Mungkin sebab ada beberapa pasukan dah dapat rasakan yang okey, Navi akan buat benda yang sama lepas apa yang mereka tengok semalam. Mereka akan cuba untuk menghalang Navi daripada masuk. Itu mungkin apa yang berlaku dekat Erangel. Jadi untuk dua game yang pertama, kita nampak Navi kurang menyelah. Mungkin adalah disebabkan oleh pasukan-pasukan yang lain. Memang rasa okey, Navi akan ikut laluan ni. 4 mata percuma mungkin boleh diambil, jadi Navi dihalang lah. Tapi Bigetron Red Aliens mereka telah pun mecut naik dengan 447 mata. Dan dia telah pun meninggalkan ataupun menjauhkan lagi jarak perbezaan mata mereka dengan pasukan 4 Angry Men. Jurang mata perbezaan tersebut begitu jauh sekali telah pun ditinggalkan oleh pasukan Bigetron Red Aliens. Itu bermakna just ada beberapa squad saja yang boleh pergi ke top 2. RRQ masih lagi boleh, Loops juga boleh. Beberapa squad yang sedang berada di top 5 ni sebenarnya boleh sampai top 6. KDA paling dekat sebenarnya dengan pasukan 4M. Oleh kerana pasukan 4M tidak begitu konsisten untuk beberapa round ini. Mereka boleh kejar. Itulah dia. Beza dia 6 mata sahaja. 6 mata tu dalam pusingan ni memang tak sukar lah untuk mereka kejar. Jadi 4AM perlu bersiap sedialah. Tetapi apapun, dapat tempat yang pertama ataupun tempat yang ketiga pada hari ini, masih ada lagi peluang untuk minggu depan. Tapi macam saya ramalkan lah, saya tetap rasa minggu depan betul-betul akan bersemangat lah mereka ni untuk dapatkan 300,000 USD tu. Yap, harapkan itu yang akan berlaku. RRQ
Tadi mereka, bukan tadi, dua map yang awal ini mereka bermain dengan sangat-sangat safe. Berbeda untuk map yang ketiga, mereka akan melakukan gameplay yang lebih kurang sama. Kat San, kita ada Zuku dan rakan-rakan yang lain. Semuanya masih lagi akan mula untuk mencari loot. Game yang lepas ialah salah satunya map yang baik untuk pasukan mereka. Juga pada hari semalam pun ada juga satu map tu mereka perform. Dan selepas itu map-map yang sebelumnya, map-map yang seterusnya mereka dapatkan antara kosong mata ataupun beberapa poin saja. Itulah dia. Konsistensi itu akan menjadi satu kepentingan lah sebenarnya. Tapi apapun, asalkan yang penting sekarang ni adalah bukan kerjasama untuk satu. Tapi yang penting adalah untuk masuk 16 yang teratas untuk ke Grand Final. Sekarang ni tembakan tak pasti dia menembak ke mana tu. Mungkin dia nampak yelah, dia nampak sedikit daripada situ. Tembakan lambat sedikit, tetapi kedudukan dia serupa diketahui. 1 lawan 1 dekat sini dan akan menjatuhkan. Suk dapat menjatuhkan Tixi. Ada lagi satu. Wow, Suk 1 lawan 1 dengan Tixi dapat menang fight tu. Yap, Navi tak sangka-sangka perkara ini akan berlaku terhadap diri mereka. Tiba-tiba saja 4AM telah pun datang dan cuba untuk mengacau pasukan Navi. Kali ini pasukan 4AM tidak akan berhenti dengan begitu sahaja. Satu bom, mungkin bom tangan dilemparkan ke bahagian atas. Tidak lagi akan menerima, tidak lagi akan terkena terhadap siapa. Tapi si All Boy dia telah pun menarik satu bom tangan, akan dilemparkan ke bahagian bawah. Kelihatan seperti tepat, tetapi tidak akan membuatkan sebarang kejatuhan langsung. Berikan sedikit damage sahaja, tapi ada satu lagi bom tangan yang akan sampai. Pengeramang dilepaskan kepada dalam asap tersebut, tapi ianya tidak akan berjaya untuk dapatkan sebarang knockdown. Tapi dia akan bergerak ke depan, berjaya untuk dapatkan knockdown tersebut. Dan auto end dilangsungkan oleh All Boy. Satu untuk Navi, satu untuk 4AM pada waktu sekarang ni. Dan kedua-dua pasukan ni sebenarnya berada di luar zon selamat. Jadi mereka janganlah melengahkan masa sangat dekat sini. 4AM, adakah mereka akan berminat untuk cuba mendapatkan All Boy dekat sini? All Boy berseorangan, kita nampak terlebih informasi yang diberikan semula kepada 4AM sendiri. Rasanya cukup lah untuk mereka tahu, okey, ada seorang je. Jadi kalau kita 3 lawan 1 tu boleh. Terlebih Meku sebenarnya menanti tidak jauh daripada situ. Boleh memberikan bantuan kepada All Boy kalau beliau mahukan. Ya, benar tu. Tapi lihatkan sekarang ini, sekarang Navi. Di kawasan jauh kita ada 4AM. Mereka hilang satu. Kedua-dua belah pasukan ini, satu berbalas satu. Kedua-duanya kehilangan rakan-rakan mereka. Tapi adakah pasukan 4AM akan melanjutkan lagi isu yang sedang berlaku di kawasan ini? Andai kata kalau mereka berlawan juga di kawasan ini, mereka akan mengambil masa yang sangat-sangat lama. Untuk mengambil satu squad, saya dapat rasakan mungkin kedua-duanya sekali tidak akan mengalah. Kedua-duanya pasti lagi akan gegil. Confirm mereka akan degil. Dan itu mungkin akan mengambil masa lebih kurang 3 lagi minit untuk bertarung di antara satu sama lain. Salah satu daripada mereka harus mengalah. Antara kalau mereka terus gerak saja ataupun try terus fight daripada depan. Itulah dia. Jadi memang perlu. Terlebih sebentar kita nampak Abeli dijatuhkan oleh Beer melalui Molotov dan Abeli dihabiskan secara langsung oleh Ernie dengan balingan bom. Wow, sungguh ganas daripada RRQ Athena di satu tempat yang berlainan. Dan Navi dan juga 4AM masing-masing sekarang ni ditekan oleh zon biru. Lama sangat pun tak boleh. Lagi-lagi 4AM, mereka mungkin tak loot berapa sangat lah. Loot okey-okey je. Level 1 helmet lagi untuk Swan contohnya dekat sini. Perlu juga membuat rotasi dan mencari tempat untuk loot. Kenderaan rasanya macam tak ada lagi. Ada tadi kat depan dia, ada van satu. Jadi itu tak akan menjadi satu masalah yang besar untuk pemain-pemain daripada pasukan 4AM. Ada van di bahagian depan. Tapi All Boy sekarang ini akan mula untuk spam bom asap. Dia nak ambil satu kenderaan yang akan berada berdekatan dengan beliau. Tapi kedudukan dia ni sangat-sangat berbahaya. Cuma Keniho akan berjaya untuk dapatkan Cosmos. Tembakan yang baik. Dia dapatkan satu knock. Bukan terus kill saja. Tak silap saya tadi. Dapatkan kill terus. Saki daripada kejauhan. Dia akan cuba untuk rotate saja terlebih dahulu. Cuba untuk melakukan rotasi sedikit jauh. Mereka masih lagi ada keinginan untuk mendapatkan pemain daripada pasukan Navi. Masih lagi tak nak bergerak. Dia tak nak bergerak se-Cloud. Ada kenderaan kat depan tapi mereka tak nak gerak. Mereka nak juga pemain-pemain daripada pasukan Navi ni. Itulah dia. Sangat-sangat menarik sebenarnya. Padahal 4AM, kalau ikutkan, mereka tak perlukan, mereka tak terlalu terdesak lah untuk dapatkan mata pada masa sekarang ni. Jadi Tak kalau terdesak mereka pun. tak terdesak langsung. Walaupun nak kejar tempat yang pertama, tapi tak terlalu terdesak sangat sampai betul-betul, nampak Navi dekat depan still kena ratakan juga. Jadi, tapi mereka dah ambil kenderaan. Mungkin inilah waktunya yang mereka akan membuat rotasi dah. Cukup masa dah. Lagipun loot tak banyak.
sangat-sangat rugi kat situ. Oh, tapi Team Secret mereka berdepan dengan pasukan Footballis. Satu knockdown telah berlangsungkan. Satu kill akan diambil terus daripada C-Rex. Berjaya untuk secure satu kill. Tapi mata nyawanya sedikit, sangat-sangat sedikit telah pun diambil. First aid kit. Ini Footballis. Tiba-tiba ada salah seorang pemain mereka muncul di tempat yang terlampau terbuka. Tak pasti apa sebabnya. Dan sekarang kalau kita lihatkan satu lagi pemain mereka, si Lutz, ditinggalkan berseorangan di kawasan ini. Dan itu bukannya berita yang baik untuk pemain tersebut. Itulah dia. Tadi dia turun dekat bawah. Saya pun tak pasti kenapa. Tapi menjadi habuan kepada Team Secret mendapatkan kill mereka yang pertama. Tetapi adakah ini juga memberitahu yang ada lagi berdekatan. Lutz sekarang ni nampaknya akan cuba untuk melarikan diri daripada kawasan ini. Tetapi Navi dan juga 4AM Swen dapat menjatuhkan Matic pula. Tak habis lagi. Tak apa, macam betul-betul terdesak nak dapatkan kill. Kenapa? Saya pun tak tahulah. Betul-betul nak kata apa, nak buktikan dah beberapa diri. round dah mereka tak berjaya untuk mungkin inputkan diorang punya strategi ataupun melaksanakan apa yang diingini oleh pasukan mereka. Mungkin disebabkan itu dah nampak ada habuan di depan. Mereka langgar je. Itulah dia nak dapat balik field tu kan. Ya, mereka langgar je. Langgar je nak dapatkan balik field tu. Terus Yuhai! Dijatuhkan oleh Yuhai sendiri. Yap, Yuhai akan berjaya untuk dapatkan Rob Dini. Tembakan yang begitu mantap sekali telah pun dilepaskan daripada beliau. Itu bermakna pasukan daripada Konina Power mungkin akan menerima kehadiran daripada pasukan Team Secret. Cuma Black White masih lagi belum bergerak kawasan depan bagi menyelamatkan rakannya. Satu bom tangan telah pun ditarik daripada si Yuhai Boy. Cuba untuk melemparkan kawasan depan. Yuhai sekarang ini satu lontaran bom tangan yang agak menarik tapi tidak berjaya untuk mendapatkan sebarang knockdown. Yuhai akan dipanggil kembali ke bahagian belakang. Mereka tidak akan bermain dengan terlampau agresif. Tapi kita lihatkan sekarang ini tembakan daripada jauh oleh si Sven terhadap pemain daripada pasukan Navi. Wow, jauh sangat. Wow, betul-betul tembakan sangat cantik dekat situ. Dan bukan itu saja, dapat end kan. Wow, memang betul-betul tak nak lepaskan Navi tu. Tapi berbeza untuk Secret, mereka tahu yang mereka bakal ditekan oleh zone. Jadi mereka terus membuat rotasi, tidak mahukan kill-kill yang mereka tidak perlukan pada waktu sekarang ni. Ya, mereka tak perlukan sebenarnya waktu sekarang ini. Mereka hanya perlukan placement point saja terlebih dahulu. Mungkin boleh farm kill selepas itu. Tetapi Zeus akan berdepan dengan pasukan DRS. 3 orang pemain dapat dilihat daripada drone view untuk pasukan DRS. Depan mereka Zeus masih lagi ada 3 pemain yang hidup. Mungkin 3 lawan 4. Mungkin 3 lawan 3. Tapi kedudukan ni 3 lawan 3. Amy Zone betul-betul nak scam ni. Dia bergerak ke sebelah kiri pula di mana kebanyakan pasukan sekarang ni perlu bergerak juga. Hanya beberapa pasukan berada di dalam zone. 2 je. 2 je. Dan memang akan menjadi pertumparan darah lah untuk masuk ke dalam zone. Ya, betul-betul. Sangat-sangat berbahaya dan sangat-sangat sukar untuk mana-mana pihak. Tapi Ryzen dia telah pun berjaya untuk dapatkan satu knockdown. DRS dan Zeus sebenarnya akan berada di pertengahan belatan yang seterusnya. RRQ akan mula untuk bertindak masuk ke bahagian dalam belatan kita. Alpha 7 juga akan mengikuti. Pasukan Footballis mereka akan masuk daripada bahagian belakang tapi lebih spot. Defend. Itu dia Ryzen. Dia akan bermain pen kali ini tapi dia tidak akan terus end. Kerana mungkin sekarang ini dia sedar Godson sedang berada di bahagian atas cuba untuk memberikan desakan terhadap pasukan mereka. Sepatutnya mereka boleh dapatkan kedua-dua kill tersebut. Tetapi disebabkan mereka dah tahu mereka sedang berada di atas. So mereka boleh bermain-main. Itulah dia. Baru kita nak tengok pen yang pertama dekat PMGC yang dipertunjukkan dalam visual lah kan sekurang-kurangnya. Tapi tak dapat habiskan dekat situ. Godsend yang mengganggu. Pada masa yang sama kita nampak yang Selin nampaknya jatuhkan di satu tempat yang berlainan. Federal juga dijatuhkan. Dan itulah dia zone yang dipertunjukkan kepada kita. Satu zone yang sangat-sangat mencabar. Sebab kawasan ni kawasan tanah tinggi yang memang sukar untuk bermain. Kena ada pengetahuan yang tinggi. Solas dihabiskan. Dan Hasaki dijatuhkan pula daripada 4AM. Ya, betul tu. Tapi pasukan Bigetron mereka boleh dapatkan kedua-dua kill ni. Tapi mereka bermain-main degil. Cuba untuk bermain pen dan sepatutnya tadi kita boleh lihat kill pen. Cuma Godson ini pula yang mengganggu daripada keadaan yang jauh. Navy untuk mendapatkan laksi tapi tembakan tersebut tidak berjaya untuk dapatkan sebarang knockdown langsung. Tapi Chowski akan terus dihabiskan oleh Bigetron. Mereka bukan, belum lagi. Ya, baru saja bantuan sudah pun sampai. Terberi tekanan terus-menerus daripada Travis dan juga Godsend sekarang ni. Godsend nampaknya microbot dijatuhkan lagi sekali oleh Zuku pada masa sekarang ni. Dan Laksi akan membaling smoke. Dan itulah dia letupan kenderaan. Dah tak ada kenderaan yang boleh digunakan oleh Laksi dan Travis sekarang ni. Nampaknya flanking sudah pun dimulakan. Terberi Ryzer berada dekat bawah. Pada masa yang sama zone akan tiba ke atas pasukan-pasukan ini. Yap, ini adalah round yang paling menyakitkan untuk pasukan Bigetron. Kali ini mereka telah pun hanya tinggal 3 orang pemain. Tapi jalan untuk mereka masuk ke bahagian belatan sangat-sangat sempit, sangat-sangat sukar, sangat-sangat limited. Kalau ikutkan sekarang ini Godson sedang menjaga kawasan dalam belatan kita. Tapi pasukan Godson juga memilih
untuk terus bergerak masuk ke bahagian dalam belatan kita yang seterusnya. Ryzen akan berjaya untuk dapatkan golden, terus kill saja, 1 kill. Namun ada untuk pasukan Bigetron Red Aliens, tapi 4AM akan berjaya untuk dapatkan Rex. Rex terus dibunuh. Tim Secret akan berdepan dengan pasukan 4AM. Sok berjaya untuk dapatkan kill. Tetapi Swagin akan dijatuhkan. Swagin yang menjatuhkan Sok daripada ke arah yang lain. Itulah dia. Biasa bulatan-bulatan macam ni memang MVP akan menjadi zon biru lah. Dan sekarang ni nampak dah mula memberikan tekanan. Dan 4AM akan disingkirkan di tempat yang terakhir ni. 4AM di tempat yang terakhir. Dan sekarang ni zon nampaknya mengecil dan berada di tempat yang agak terbuka dekat sini. Memang ada satu tempat yang sangat-sangat sukar untuk bermain. Sebab kawasan ni adalah lurah. Yang di mana siapa yang berada di atas ada kelebihan. Ya betul tu, inilah di kawasan yang tidak diingini oleh mana-mana pihak sukar sebenarnya untuk beberapa skuad bagi masuk ke bahagian dalam yang seterusnya, ke bahagian dalam bulatan yang seterusnya. Dan kerana sekarang ni Zeus saja yang ada di pertengahan bulatan kita yang keempat, yang kelima ini. Tetapi Laksi dia lalu kawasan ini, dia akan jatuh. Tembakan yang baik daripada Sirif. Cuba untuk mendapatkan kill terus, tapi Laksi saya dapat rasakan sekarang ini akan terus dihabiskan. Matoy dia akan berjaya untuk dapatkan Meiko. Navi akan disingkirkan di tempat yang ke-15. Tim Secret masih lagi ada peluang untuk masuk ke bahagian belatan dengan selamat. Zaxi dia dapatkan Gizek terlebih dahulu. Tim Saiyan Jin. Tim Secret Jin, maafkan saya. Tim Secret Jin sekarang ini hanya tinggal seorang pemain saja lagi. Itulah dia. Tim Saiyan Jin tu kalau mereka tukar rambut lah. Tapi apa pun inilah dia. Bigetron Red Aliens mereka berada dekat atas satu kawasan yang agak cantik dekat situ. Boleh farming kill dekat sini sebenarnya. Bigetron Red Aliens yang hanya tinggal 2 orang ahli saja pada masa yang sama. Leon dijatuhkan di satu tempat yang berbeza. Dan dihabiskan secara langsung oleh Nima. Dan pada masa yang sama Heaven X juga dijatuhkan. Dan Joker juga dijatuhkan. Lama Abrupt Slayers nampaknya bukan dalam keadaan yang baik. Yap. Tim Secret Jin tinggal seorang pemain saja. Bigetron juga tinggal 2 orang pemain. Tapi iShot telah pun dijatuhkan. Abrupt Slayer akan dikeluarkan terlebih dahulu di tempat yang ke-14. iShot terus dibunuh oleh Beer RRQ. Tim Secret rata di tempat yang ke-12 kali ini. Mungkin di tempat yang ke-13. Yap, ke-13 dan diikuti dengan adik-beradik dia iaitu Secret Jin di tempat yang ke-12. Itulah dia. Jadi sekarang ni kita akan memberikan tumpuan kepada Bigetron Red Aliens pula. Bigetron Red Aliens yang mempunyai 2 orang ahli bermain di pinggiran zon. Dan zon sekarang ni, mungkin kawasan ni tidak akan bernilai untuk mereka selepas ni. Pada masa yang sama, Beer nampaknya dijatuhkan di satu tempat yang berbeza. Tetapi Carvalho nampaknya di hadapan ada Godsend akan cuba untuk mengelilingi. Alias terakhir tu Loops memangnya tidak akan mengambil apa-apa tindakan terburu-buru dekat sini. Yap, Karil Ho daripada bahagian kiri, tapi Ryzen daripada jauh dengan menggunakan Mini 14 cuba untuk mendapatkan pemain daripada pasukan Godson. Texa daripada pasukan Alpha 7 dapatkan D2E, tembakan dia mantap. Karil Ho akan cuba untuk melakukan rotasi di kawasan kiri ini. Kita lihatkan dia akan mulakan bergerak kawasan depan, tapi 2 lawan 1. Kalau kita lihatkan sekarang ini mereka masih lagi belum lagi menjejaki di manakah kedudukan si Karil Ho. Dia bergerak berseorangan sahaja dan pasukan Godson seakan-akan masih lagi tak sedar yang ada seorang pemain di bahagian belakang mereka, dan itu ialah pemain daripada pasukan Loops. Tapi dengan satu bom asap ini mungkin akan mengakibatkan keberadaan beliau telah pun terdedah. Godson mereka masih lagi akan meletakkan fokus mereka gerak masuk ke dalam bulatan seterusnya, tapi sebenarnya mereka dah ada dalam bulatan. Itulah dia, mereka dah dalam bulatan. Terus sekarang ni smoke yang dibuka oleh Carrillo sekarang ni memberikan signal kepada Godson yang di mana ada seseorang berada di belakang. Dan zone sekarang ni akan memberikan tekanan juga kepada Carrillo dan cuba untuk mencacingkan diri masuk ke dalam zone. Perlu berhadapan dengan satu squad. Godson yang sedang menanti dekat sini. Pada masa yang sama, Beer nampaknya dijatuhkan oleh Lutz di satu tempat yang berbeza pula. Ya, tapi Carrillo masih lagi belum menerima sebarang damage langsung dari pemain daripada pasukan Godson. Tembakan balas diberikan. Carrillo berjaya untuk mendapatkan satu knockdown. Zuku sebenarnya yang jatuhkan sebentar tadi. Jadi itu akan berikan ruang untuk dia melarikan diri ke bahagian depan. Tapi malang sekali mereka akan tetap rata. Bigetron daripada bahagian atas cuba untuk mengganggu Loop eSports di tempat yang ke-11. Itulah dia. Memang tak ada cara untuk dia masuk ke dalam lah. Satu squad menunggu dekat depan. Terlebih inilah dia. Satu squad juga menunggu dekat atas. Dan Mafia Ninja memberikan tekanan kepada PW88. Itulah dia, dapat 1 demi 1. Sekarang ni tinggal satu sahaja lagi yang berada dekat bawah. Terlebih, wow! Dijatuhkan pula. Ais! Adakah dia melekatkan? Rata! DRS! Mereka ada kelebihan yang begitu besar sekali. Tapi PW88. Wow! Ais menyelamatkan keadaan. Dia berjaya untuk menjatuhkan 2 mungkin 3 orang pemain sebentar tadi, dan pasukan mereka masih lagi kekal berdiri dengan selamat. Walau bagaimanapun permainan masih lagi akan tetap diteruskan. Bigetron masih lagi akan berada di kawasan luar bulatan. Mereka melihatkan saja terhadap pasukan Godson. Tembakan dengan mudah Mini 14 cuba untuk dapatkan knockdown tersebut. Tembakan masih lagi berlangsung, cuba untuk dapatkan Troll Kiss, tapi Troll Kiss akan berjaya
meloloskan diri masuk ke bahagian belakang dengan 2 orang pemain pasukan Watson yang selamat. Oi, Ais tu tadi tu dalam nyawa je. Hanya tinggal sedikit saja. Terlebih berjaya. Clutch dekat situ memang cantik daripada Ais. Sekarang ni kita lihat pula Bigetron Red Aliens. Mereka perlu masuk ke dalam zone. Hanya tinggal 2 orang ahli saja. Dan Godsend juga. Sekarang ni perlu berlari-lari di satu tempat yang sangat terbuka. Untuk masuk ke dalam zone sambil dijaga oleh Bigetron Red Aliens. Zaxi sekarang ni melepaskan tembakan jarak jauh. Dan pada masa yang sama kita lihat yang Gina dijatuhkan. Dan itulah dia RRQ Athena disingkirkan di tempat yang ke-9. Yap, disingkirkan terus Zaxi. Kill tersebut diambil oleh Zaxi tapi KDE juga akan dikeluarkan di tempat yang ke-8. Zaxi berjauh tapi tapping dilakukan untuk mendapatkan kill tersebut. Footballist akan jatuh loot di tangan Axa. Tapi si Trollkeys masih lagi berbaki bersama-sama dengan si Trove. Tak silap saya tadi, Bigetron Red Aliens. Mereka dah dapatkan bulatan yang seterusnya. Dan kedudukan mereka sekarang ini boleh dikatakan sukar untuk dilihat oleh mana-mana pasukan yang lain. Itulah dia. Memang kedudukan dia agak cantik dekat situ. Boleh menyelinap masuk ke dalam zone. Tetapi lepas tu mereka hanya tinggal 2 orang ahli saja. Masih lagi boleh bertahan dekat sini. Pada masa yang sama, True Storm tampaknya dijatuhkan pula di satu tempat yang berlainan. Boom! Satu. Tetapi tak dapat jatuh lagi. Ada lagi kehidupan mereka. 3 orang ahli untuk PW888. Tapi bom yang seterusnya. Jatuh bom yang begitu mantap sekali. Dilemparkan oleh pemain daripada pasukan Konina Power. Wow! Bom tu betul-betul tepat masanya untuk meletup di depan mereka. Kenderaan tepat dan terus meletupkan pemain lawan tersebut. Ketiga-tiganya menjadi milik beliau Konina Power. Itu merupakan baling 1 dapat 3. Oh, itulah dia. Buy 1 free 3 tadi. Buy 1 free 3 tadi. Memang sangat baik sekali gameplay tunjukkan daripada Konina Power. Tapi Footballist telah pun dikeluarkan di tempat yang ke-5 sekarang ini. Tapi Konina Power akan tetap keluar di tempat yang ke-5. Itulah dia. Bigetron Red Aliens masih lagi berada di dalam pusingan ni. Hanya tinggal 4 saja pasukan dan 11 lagi pemain yang sedang bertanding untuk winner-winner chicken dinner di dalam Mirama kita pada hari ini. Satu-satunya Mirama yang akan dimainkan pada pusingan pada hari ini sebenarnya. Alpha 7 masih lagi mengekalkan keempat ahli mereka dan Zeus eSports mempunyai 3 manakala untuk Godsend dan juga Bigetron Red Aliens mempunyai 2 orang ahli. Ya, Bigetron sepatutnya tadi mereka boleh dihapuskan dengan agak mudah, tetapi mereka berjaya untuk menemui jalan masuk dengan lebih selamat. Dan secara tiba-tiba mereka telah pun berada bahagian dalam belatan dengan begitu baik sekali. Tapi si Trollkeys tembakan midi 14 tersebut seperti auto kalau kita lihatkan tadi. Cuma kejituan tersebut, pengawalan record tersebut tidak begitu menarik sekali untuk dilihatkan. Tapi Zeus eSport, mereka ada lagi 3 pemain. Mereka sekarang dah ada 2 kill dalam tangan mereka. Pasukan Bigetron akan mula untuk bergerak naik masuk ke dalam belatan kita yang seterusnya. Ryzen, pemain tersebut bersorangan saja akan naik ke bahagian atas. Di bahagian belakang masih lagi ada si Zaxi. Tapi mereka masih lagi tak perasan di bahagian kanan. Sekarang ini ada pasukan Alpha 7. Keempat pemain pasukan Alpha 7 masih lagi hidup di dalam permainan kita. Dan itulah ditembakkan daripada bahagian belakang. V2K akan berjaya untuk memberikan sedikit damage. Tapi bahagian kiri, pasukan Alpha 7 mereka telah memilih untuk berusaha kawasan depan. Seorang pemain telah berjatuh terlebih dahulu. Tapi si Ryzen pula akan berjaya untuk dapatkan salah seorang pemain Alpha 7 di bahagian atas bukit ini. Itu bermakna sekarang ini mereka berpecah. Tetapi setiap 2 pemain mereka telah pun ada satu yang jatuh. Tapi sekarang ini bahagian bawah kedua-dua yang telah pun jatuh. Tinggal seorang saja lagi pemain untuk pasukan Alpha 7 yang masih berdiri. Dan juga Bigetron Red Aliens mereka mungkin boleh menyelinap masuk ke dalam zone dengan bom yang cantik daripada Ryzen dengan situ ke atas Swagin. Dan lagi dengan dapat bom tanpa buka dengan situ. Dan itulah dia Alpha 7. Tadi ada 4 orang, sekarang tiada orang. Ya, betul tu, mereka memilih untuk merusuh. Tapi pilihan mereka di dalam pusingan kali ini telah pun menjadi pilihan yang paling akan disesali oleh mereka pada waktu yang akan datang. Tapi Bigetron masih lagi akan menggunakan bagi yang berasap-rasap daripada tadi. Andai kata kalau dia terus terjun ke bawah ataupun dia naik bagi ni, kena tembak confirm meletup. Kita lihatkan adakah IC akan nampak perkara ini. Yap, confirm meletup di kawasan ini. Tetapi tidak, belum lagi. Pasukan Bigetron ni memang betul-betul lihatlah tembakan tersebut tidak bersambung pula. Andai kata tadi kalau tembakan ini masih lagi akan diteruskan daripada pasukan Juicy Sport, Bigetron dah boleh rata. Sangat-sangat lihat dekat situ. Terus kita lihat juga ya Zaxi nampaknya nyawa dia sangat-sangat sedikit. Tak pasti kalau ada first aid kit ataupun tidak. Dan sekarang ni Bigetron Red Aliens berada di seberang lagi satu kawasan tanah tinggi. Satu prime position yang sangat-sangat cantik dekat sini. Dan Ryzen sekarang ni akan mencacingkan diri. Mendapatkan informasi di manakah Zeus. Zeus sekarang ni cuba untuk naik. Cuba untuk mencari di manakah musuh mereka. Cuba untuk mendapatkan informasi dari zone yang seterusnya. Akan kemana? Di tengah-tengah pula Amy. Ya, tapi itulah dia Ryzen telah
telah pun mengambil kesempatan dalam kesulitan sekarang ini. Dia cuba untuk balik bom tangan tapi Ryzen juga akan jatuh terlebih dahulu. Bigetron, mereka masih lagi ada seorang pemain yang sedang berdiri iaitu si Zaxi daripada bahagian atas. Dia akan cuba untuk mendapatkan knockdown tapi dia akan cuba untuk membantu rakannya terlebih dahulu itu si Ryzen. Di bahagian bawah ada 3 orang pemain, di bahagian atas mereka ada 2 pemain, di bahagian kanan mereka ada lagi pemain daripada pasukan Godson iaitu pemain 2 pemain yang terakhir daripada pasukan Godson masih lagi berdiri. Bigetron, walaupun tinggal 2 orang pemain, mereka masih lagi tetap lihat dan masih lagi mampu untuk meneruskan perjuangan mereka dengan begitu baik sekali. Tapi di bahagian belakang Ronin akan menerima damage sedikit daripada pemain pasukan Godson tapi Zaxi pula yang akan sambung knockdown tersebut. Dia dapatkan knockdown sekarang ini. Zaxi dia akan mula untuk lebih berani untuk bergerak kawasan yang agak terbuka bagi pasukan Zeus nampak. Tetapi bom tangan telah pun ditarik. Zaxi akan dapatkan kill terlebih dahulu. Walaupun main dengan orang tetapi macam main dengan berempat sekarang ni untuk Bigetron Red Aliens. Sekarang ni tiada lagi masa zona akan menutup ke atas mereka. Tapi Bigetron Red Aliens juga tidak bakal lagi masuk ke dalam zone pada waktu sekarang ni. Belum lagi masuk ke dalam zone. Bigetron Red Aliens masih lagi dekat luar dan sekarang ni Godsend sebenarnya yang mempunyai zoom sedikit daripada zone. Mereka mempunyai 2 orang ahli lagi yang masih lagi aktif dekat sini. Dan Ryza akan jatuhkan malas sekali oleh Trokis dan Ryza akan dihabiskan secara langsung oleh Trokis juga. Bigetron Red Aliens hanya tinggal seorang sahaja. Yap, 1 lawan 3 lawan 2. Sekarang ini kalau kita lihat kata Zaxi telah pun ditamatkan riwayat beliau di tempat yang ketiga. Meninggalkan hanya 2 skuad saja lagi berbaki iaitu pasukan Godson bersama-sama dengan pasukan Zeus eSports yang bakal berbagai jauh. Yol cuba untuk dapatkan knockdown tersebut tapi tidak berjaya untuk mendapatkan kill ini. Kiri dan kanan pasukan Godson telah pun mula berpecah dengan begitu jauh sekali di antara satu sama lain. Tetapi kalau nak diikutkan sekarang ini Zeus eSports mereka juga akan didesak oleh zone biru kedua-duanya. Dan keadaan bermasalah cuma keadaan yang lebih baik sedikit ialah untuk pasukan Godson. Mereka dah masuk ke bahagian dalam. Ada lagi beberapa pemain pasukan Zeus masih belum masuk ke dalam bulatan yang seterusnya. Itulah dia. Sekarang ni Godsend akan bergerak ke depan. Kedua-dua pasukan ni memerlukan mata yang lebih untuk masuk ke dalam 16 yang teratas ataupun kekal di atas juga. Dan sekarang ni tembakan lepaskan. Dan sekarang ni Zeus akan bergerak ke depan juga di tempat yang agak terbuka. Masih ada lagi smoke dekat situ. Masih lagi aktif. Terapi Navy sekarang ni akan berada dekat atas. Kalau dia nampak dekat depan, malas sekali ada smoke saja. Kalau tak ada smoke tu mungkin dia boleh mengambil beberapa das tembakan. Ya, mereka akan bermain dengan lebih safe saja kali ini. Kedua-dua belah pihak tidak mahu untuk bermain dengan terlampau agresif. Lihatkanlah bom asap yang dilemparkan dah macam ni dah. Jerbu. Tak, dah macam catur dah aku tengok. Dah tersusun je macam mana bom asap tadi yang awal tadi. Tetapi bom tangan dilemparkan daripada pihak musuh mereka. Daripada pasukan Godson telah pun berjaya untuk dapatkan si Yol. Masih lagi boleh untuk diselamatkan oleh si Ronin. Roll case bahagian belakang batu tersebut. Dan sekarang ini bulatan yang seterusnya akan berpihak terhadap pasukan Godson. Godson sekarang ni mempunyai bulatan. Jadi sekarang ini cabaran kepada Zeus eSports. Mereka masih lagi kekal 3 orang ahli mereka. Zeus sudah pun dibangunkan melalui batuan pernafasan. Dan Zeus sekarang ni diharapkan ada first aid kit. Kalau dia ada, dia masih lagi boleh bertanding dalam 80% nyawa. Dan itulah dia. Nyawa sudah pun dinaikkan. Dan Zeus sekarang ni cuba untuk mencari di manakah musuhnya. Terlihat akan jumpa dengan situ. Zeus dijatuhkan lagi sekali oleh Trokis pula. Ya betul, tapi Navy dia akan mula untuk dapatkan 1 kill terlebih dahulu. Ini akan mengakibatkan 50-50 untuk kedua-dua belah pihak daripada segi kebarangkalian untuk mereka mendapatkan winner-winner chicken dinner. Navy dengan Scar L dan juga Cars 98k 8 times scope ada untuk kar tersebut. Tetapi bulatan sekarang ini berpihak terhadap pasukan mereka. Mereka tidak perlu untuk lampau risau orang sangat-sangat tentang kedudukan mereka. Mereka dah tak perlu untuk risau dan mereka hanya perlu untuk tunggu saja pemain-pemain daripada pasukan Zeus eSports untuk melanggar masuk ke bahagian bulatan. Tapi kita lihatkan terlebih dahulu adakah Ronin akan mati begitu saja. Yap, dia akan mati di tekan zon biru. IC saja sekarang ini. Peluang yang terakhir. Satu-satu player yang masih hidup untuk pasukan Zeus eSports. Itulah dia. 1 lawan dengan 2 pada waktu sekarang ni. Terlebih sangat-sangat sukar. Adakah dia boleh clutch sekarang ni? Dan IC sekarang ni akan mencacingkan diri. Adakah dia tahu kedudukan musuh dia? Mungkin dia tahu stroke dekat mana terlebih. Navy nampaknya tidak berapa dia tahu. Dan sekarang ni perpecahan 2-1 dekat sini untuk sebelah Godsend. Memang akan menjadi satu kesusahan untuk IC untuk mendapatkan kedua-duanya sekali. Ya, begitu licik sekali gameplay ditunjukkan daripada CIC dan dia telah pun berjaya untuk mendapatkan satu semak yang agak tebal bagi tempat perlindungan untuk beliau. Dan masih lagi pemain daripada pasukan Godsend tak tahu kat mana sebenarnya keberadaan CIC ini. Zone masih lagi akan mula untuk mengecil, tapi IC juga akan terpaksa untuk bergerak ke depan dan itulah dia telah pun mula untuk berdiri dan winner chicken dinner akan diberikan terhadap pasukan Godsend. Godsend. Memang Godsend. Mereka memang perlukan mata
untuk masuk ke dalam 16 yang teratas. Itu yang kita asyik katakan daripada pusingan ke pusingan. Godsend memang sangat memerlukannya dan akhirnya mereka mendapat winner-winner chicken dinner ni. Jadi ada kebarangkalian yang mereka mungkin boleh selit masuk lah sekarang ni di tempat yang ke-16 lebih kurang macam tu. Ya betul tu. Mereka kalau diikutkan dah main 2 kali sebelum weekend. Dan saya dapat rasakan 2 hari sebelum ini mereka tak dapat poin yang begitu banyak pun. Saya dapat lihat tadi dia macam 20-30 poin je. 20 poin je yang mereka dapat secara total untuk 2 hari. Itu bermakna ini akan memberikan mereka satu boost point yang agak banyak juga. 20 lebih juga untuk pasukan mereka. Tidak pasti daripada segi kill mereka dapat berapa tadi. Tapi Godsend setelah berjuang berhabis-habisan, akhirnya mereka dapatkan juga winner-winner chicken dinner yang diingini oleh pasukan mereka. Sebenarnya chicken dinner ni agak penting juga dengan 15 point. Itu bukan senang untuk dapatkan 15 kill. Oh, memang tak mudah. Bukan mudah sebenarnya untuk dapat 15 kill. Itulah dia. Memang tak mudah untuk dapatkan. Dan Godsend nampaknya menunjukkan yang mereka masih lagi tidak mahu mengalah. Mereka mahu mengorak langkah masuk ke dalam Grand Final. Nampaklah semangat mereka untuk dapatkannya ni. Strategi mereka dekat ujung-ujung tu untuk buka satu-satu. Untuk memastikan yang Zeus eSports tak ada ruang untuk masuk ke dalam. Masih lagi boleh berfikir dengan tenang. Memang sangat-sangat baik dekat situ. Menunjukkan yang betapa mereka inginkan winner-winner chicken dinner ini. Keinginan untuk dapatkan chicken dinner itu sebenarnya telah pun diletakkan terhadap mana-mana pemain pun. Sebab mereka mempunyai niat untuk dapatkan bukan setakat saja chicken. Tapi sebenarnya untuk membanggakan negara mereka. Membanggakan peminat-peminat mereka. Bagi berada di top 16. Dapatkan top 16 pun dah cukup baik dah. Bermain di Grand Final saya rasa itu ialah salah satu benda yang paling menarik sekali untuk dilihatkan. Masuk sini pun dah satu masalah. Dah satu keseronokan. Masuk dalam PMGC pun ialah satu bonus yang baik untuk pasukan mereka. Lagi-lagi kalau masuk sehingga ke Grand Final. Oh, semestinya Grand Final itulah apa yang mereka mahukan sekarang ni. Tapi inilah dia markah yang dipungut tadi. Godsend, sebagaimana kita dah tahu, mendapat kill yang cukup banyak. 26 mata. Bigetron Red Aliens, 17 mata. Zeus eSports, 16 mata. Alpha 7 eSports, 14 mata. Konina Power, 12 mata. Power 888 KPS, 8 mata. Footballist, 7 mata. DRS Gaming dengan 7 mata juga. Yap, 7-7. Kali ini tidak ada mana-mana pasukan yang terlampau mendominasikan game. Macam semalam top 3 saja yang dapat point. Yang lain-lain semua dah mula 4-3, 0-0-0-1-1. Kali ini tidak. Kali ini dia sampai seakan-akan top 5 tadi dapatkan point juga. Boleh dikatakan agak sama rata juga untuk pusingan kita yang ketiga. Di map Miramar. Tapi lihatkanlah Bigetron. Tadi mereka sempat lagi bermain-main. Tapi still dapat 17 point. 17 mata. Itulah dia. Memang cara mereka main tadi sangat-sangat menarik lah. Terlebih apa pun yang santai menarik. Santai lah. Mereka santai sangat-sangat dah. Santai. Siap ada kenderaan bagi berasap tu, layan je. Layan lagi. Dia layan lagi. Sangat-sangat santai. Sebab apa? Cara pemikiran mereka ni mudah je. Kalau ada kata kalau mereka mati dengan bagi tu, nak buat macam mana? Mati je lah kan. Kalau mereka jalan kaki pun belum tentu lagi yang mereka boleh hidup. Betul juga lah. Lagi laju lah bagi itu untuk melarikan diri. Lagi-lagi dengan adanya kamera, dengan adanya bom asap dan segala-galanya waktu itu, mereka yakin yang mereka boleh bawa kenderaan dengan selamat. Dan keyakinan mereka itu telah membuahkan hasil. Mereka dapat tempat yang teratas tu dengan baik juga. Mereka dapat beberapa kill sebelum disingkirkan. Betul tu. Jadi secara rata-rata 3 game yang kita dah tengok sekarang ni, boleh dikatakan Bigetron Red Aliens konsisten semula. Jadi inilah dia persembahan Bigetron Red Aliens yang kita kenal sebelum ni dah dibawakan. 4am je yang tak tahulah, tak pasti. Tetapi apa pun kita masih ada lagi 2 pusingan. Selepas ni kita akan pergi kepada map Sunhawk pula, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi adakah kita akan lihat kebangkitan 4am dan juga kepada pasukan wakil tunggal Malaysia Team Secret. Semestinya kita juga mendoakan yang terbaik. Teruskan untuk memberikan sokongan di ruangan komen dengan hashtag Malaysia Boleh, hashtag Team Secret kerana mereka perlukan sokongan daripada anda. Kita akan jumpa lagi selepas waktu rehat ini. From Bigetron on loops, and overall that was a great calling from them, and I want to see more from this of Godsend. This is the Godsend that is reminiscent of what they were doing into the EMEA League, and it's slowly coming back, you know. And let's not forget that Godsend are a team that literally qualified for this tournament on the last day in the final few games. So, you know, it's maybe a little bit too late here, but still, like, they are showing up to the party, and now you've got to be on this level all the time. This for one game is not going to be enough. Yeah, that's 100% right, and they definitely need to be able to be consistent in their performances today. But I'm looking towards another team here, Alpha 7, because they sent 2 players down into the compound to fight against Zeus, right? And they left 2 on top of the mountain, which
in hindsight, is exactly what It's you the want to do, Overwatch, right? You right? keep Yeah. the Overwatch. Problem was, BTR took perfect advantage of that. When the two players got down towards the house, they actually had some like pinpoint accurate nades onto the members of Alpha 7, wiped them out, and add 2 more kills to the tally. I think most of the damage of Ryzen in that game was like purely from grenades. Well, as Blink said, it's like he's got a bazooka. He doesn't have grenades in his hand. He's just shooting rockets Popping at them him. off. Like, it was so well done, and like they're like, wait, grenades nerf? What is that? I do not know. no. I'm just gonna get them right on top of you and absolutely obliterate the competition. Roy was a great play from them in this game all around the board. But like also we got to say this circle was not a great fun. It went southwest, it went over to the Rocky Mountains. It is not a playable option, it's not a playable area. It was hard for a lot of these teams, but we had some fights that were like Crazy absolutely fast. I mean, Ice got away with like 1 hit point. was like there. 5 Managed to HP or take down DRS. Yeah, it was a horrible circle. There's no doubt. Obviously, we just had for Kenny where the water in. This is the equivalent. This is the most water you get in Miramar, except it's not water. It's a big sheer cliff face that you cannot pass. So there's no way to swim in it, get in it, which is why we saw so many teams almost trying to hug the far western wall, knowing that the backs are clear and they can push through. But Bigetron played it so well from this hill. I mean, we were talking like, well, they're down to 2. Okay, they're probably going to fall out. But no, they just keep surviving. They're so so good at just surviving these situations and getting kills while they do it. I got flashbacks to Malaysia, the PMCL fall finals, where Bigetron, they lost Microboy and Ryzen early, and it was Zuxi and Lux as a 2-man squad to go on to win the game. I was getting kind of flashbacks to that. Obviously, it's a little bit of a different lineup there, but that's the thing about them, right? They're so good, even without a full squad. When they made that cross, they got a really nice position onto Zeus, and I thought they were going to land and get the hit, but if it wasn't for God sent third party and actually keeping Ryzen's head down, right? So he couldn't push over the ridgeline and well, they had Ronin down, right? But yeah, they didn't hit the follow-up nade to confirm that. Which they got ICY down as well at one point. They got 2 knocks in there at one point, but they just couldn't finish it because they couldn't get over the brow of that hill. Well, we're talking about how well Bigetron are doing. We've talked about today how far they're extending their lead over 4 AM. We're going to take a look yet again here, and we're approaching almost 100 points. We could technically at the end of the day be there, which is ridiculous. We're basically back where we were at the start of like week 2, right? 60 it was about 60-point lead then, yeah, until 4 AM stepped on the gas and chased them down. We're kind of back there, and more importantly, you know, they did stretch a little bit from Class, because, you know, Class had a bad game as well, so it was, but still. Yes, because the thing is, was 4 and QMN also having these issues, like not only falling behind from Bigetron, they're allowing teams below them to actually catch up, so they got to be very, very careful of the next few games. I hope they realize that what they've been doing so far is not working and they adjust, because this is not going to help you out. But also Konina Power, you know, actually from that last game, up into above 4th. RRQ Athena, are currently in 4th position and getting pretty close to Class DA, so they're currently fighting potentially for top 3 position. And this is where the big, you know, cash prize is, cash prize is really different from level to level. Exactly. I mean, you talk about 4 Your Men here. Technically, they're $175,000 behind Bigetron, but if they fell to 3rd place, they'd be losing 50 grand. And obviously money is a major aspect of it for them, but to also not beat the world champions when they like specifically called out your region in particular they wanted to beat, that's going to hurt more. Footballist gone back behind Alpha 7. They've not had a good day. Alpha 7 sort of creeping in there. They're not having a great day themselves. But look at Zeus up into 14th now. They've passed the Blue Bees, and look who is in 16th place now. Godsent on 122, which has now obviously forced not only A1. Execute down there, but A1 dropping down into 17th place. And Godsent, I mean, they've played 28 games. They got 15 more than Na'Vi, obviously, that are currently playing as well. But they needed that win. Boy, did they need it. Because, you know, the qualification starting on Tuesday is going to be cutthroat. Oh, yeah. To go into that final weekend. So any points you can get now, you have to try and get as much as you can. I mean, already at the league playoff next week, you can already say, okay, these teams, they're out of top 16. You can already eliminate a bunch of squads right away on these 2 days coming on next week. But of course, no, A1, they did slip away. Did I? Oh, no. But like, yeah, indeed, A1 eSports, they did slip away, mainly because they're not playing this Super Weekend. So they can still make it back up if they make it into the 4th Super Weekend. They're still extremely close, but it is, once again, it's going to be cutthroat. They need to make it in the final one. Imagine being Aerowolf Limax, #2 from Southeast Asia for PMPL. You qualified in 1 Super Weekend. You missed out on 2. You missed out on 3. If you miss out on the last one, which is your last final chance,
That's gonna hurt. That's gonna sting. I mean, it's a misery compiler for Na'Vi as well, because they were chasing 115. Now they're chasing 122. Now it's got harder for them. And with Godsent obviously still playing, it could get even worse. And with them almost qualifying by missing out 2 points in the first week, missing out 4 points in the second week, you can wonder what would have happened for them. We're going to head to a break now as we get things ready for our fourth game of the day. It's going to be coming over to Sandhawk, the moistest map out there in PUBG Mobile, and we'll see you guys soon. The Super Weekend is finally here. Here's how the PUBG Mobile Global Championship point system works. Our 4-week league stage runs from 24 November to 20 December. On every Tuesday and Wednesday, 24 teams will compete to qualify for 16 slots in that week's Super Weekend, and every week is a new round. On each Super Weekend, those 16 teams will compete to earn championship points on Friday, Saturday, and Sunday, and the points accumulated over the 4 weeks of league play will decide the final championship ranking, where the 16 top-ranked teams will qualify for the PUBG Mobile Global Championship Finals. So don't miss out on any Super Weekend games, because every point matters. PUBG Mobile Global Championship is brought to you by Qualcomm, Mountain Dew, OnePlus, and OnePlus 8T 5G smartphone, the official partner phone. As we kick off our fourth game here in just a few moments' time. Honestly, this day couldn't be any more perfect for Bigetron. Yes, I know, they could have won 3 games so far today, but consider how they played the last 2 days. They have definitely stood up when it came down to it. Our question still is going to be, are 4 AM going to be able to match up to them here in our last 2 games? But also, we talked about missions for 3 regions so far. We still have 1 region left to talk about. It's the Americas, and it comes down to kills. So let's take a look at what currently you're at. The basic mission has been accomplished, and you're at 85 kills. So is the advanced mission. But now with 2 games left to go, you've got 35 kills left to get out of Loops and Alpha 7. Needs a big day. Needs a big day from one of them, maybe. I mean, Alpha 7 have been doing all right at the moment. Loops have slipped down to 6th place now. So they're on a bit of a slide. So a big win for them, perhaps. All right, well, well, who knows? It might happen. I'm ready to get underway. Let's head over to our commentators once again with John Allen and Blank, who needs a haircut.
And you're live. Bak kata kita punya produser kacak di sebalik tabir. Terima kasih kepada Abang Iban yang kacak. Dan inilah dia pusingan kita yang seterusnya. PUBG Mobile Global Championship 2020 yang dibawakan oleh PUBG Corporation, Tencent Games dan juga Lightspeed dan Quantum Studios. Terima kasih juga kepada penaja kami, Qualcomm, Mountain Dew, OnePlus dan juga OnePlus 80 5G smartphone yang merupakan telefon bimbit rakan rasmi kami. Dan kami adalah penceritaan anda pada hari ini. Nama saya Sir Cloud. Saya ditemani oleh yang kacak, bersemangat, bergaya, Amy Muhammad. Yap, ini ada map yang ditunggu-tunggu juga untuk beberapa orang atau beberapa pemain ataupun tak kisahlah siapa pun yang tunggu. Sebenarnya Sunhawk ini antara salah satu map yang confirm akan ada aktiviti-aktiviti barbar dengan lebih awal. Kerana map yang paling terkecil inilah yang akan menunjukkan gameplay yang sedikit berbeza berbanding dengan map-map besar seperti Miramar, Erangel maupun Vikendi. Sebab selalunya map Sunhawk ni lah yang map yang paling menyakitkan hati sekali. Lagi-lagi daripada segi rotasi je. Sebab apa? Sebab dia ada 3 kepulauan. Ada kepulauan yang utama, kepulauan sederhana dan juga pulau yang kecil. Kalau katakan tiba-tiba kita punya rotation ataupun kita punya circle turun ke pulau yang kecil tu macam mana? Itu memang akan menjadi satu cabaran kepada pasukan-pasukan kami lah. Lagi-lagi untuk zone macam ni, masih lagi melingkupi ketiga-tiga kepulauan. Jadi dia masih lagi boleh bergerak. Walaupun ada kepulauan dekat sebelah atas, dekat sebelah Hatin tu, yang ada sedikit je. Tapi kebarangkalian untuk naik ke atas tu masih lagi ada lah. Jadi tak boleh dipandang rendah sebenarnya. Yap, tak boleh nak dipandang rendah. Tapi si Nima telah pun menjumpai set senjata yang sangat-sangat baik. Dia dah ada M7 dan juga M4 sebenarnya tadi. Seperti mana kita dapat lihatkan bersama-sama. Tapi Race, 2 senjata di bahagian belakang. AKM, satu AKM, satu QBZ. Dia tahu ada Leon sedang berada di bahagian bawah. Cuba untuk hilangkan bunyi tapak kaki. Dan tak silap saya cara untuk hilangkan bunyi tapak kaki. Pegang pen, crouch dan sengitkan kepala. Tak dengar bunyi step langsung. Betul tu. Sebab tu kita nampak kadang-kadang kenapa yang ada yang bergerak pegang pen. Sebab tu lah antara... Tapi dia kesengit kepala. Dia kena macam nak pukul. Itu baru habis tak ada bunyi. Yang tu antara tips-tips ataupun taktikal dia lah. Tapi sekarang ni Rezi menembak daripada jauh. Tapi rasanya memang sangat sukar lah untuk kena melalui jarak macam tu. Kalau boleh kena tu memang teramat padu berhabis lah. Tapi lepas beberapa das tembakan tu memilih untuk tidak meneruskan untuk cuba untuk mengejar. Tapi kalau kita lihatkan sekarang ni dia punya loot sangat-sangat berbaloi, sangat-sangat bernilai sekali. Dia ada vest level 3, helmet level 2. Dan dia juga dah ada M416. Itu merupakan satu kombinasi yang penuh ataupun kombinasi yang cukup untuk mana-mana player, mana-mana orang pun kalau mereka turun dekat kawasan-kawasan seperti bootcamp, seperti Perdas ini, mereka dah rasa katakan okeylah kita gerak je lah. Cukup dah ni. Dah tak ada masalah. Dah ada vest, dah ada helmet. Kita dah ada M4, cukup. Saya tengok dekat situ gambar lock. Yang tu betul-betul. Yang ni yang paling keadaan dia paling gelap. Lepas tu phone dia betul-betul tak nampak muka dah ni. Dia punya yang ni kalau ikutkan kena buka lampu lah. Sebab nanti tak elok untuk mata lah. Bahaya untuk mata tapi dia telah pun memilih untuk melakukan sebegitu rupa. Saya rasa nampak gempok kot. Yelah kan. Bagi nampak macam apa tu? Dia kelibat. Nampak gempak sikit. Dia dapat feel yang dia ni lah kan. Saya lah lelaki misteri. Anda tak nampak saya macam tu. Penuh fokus. Dia tengok phone je. Apa-apa punya terang dah dia punya brightness tu. Sampai kita tak nampak muka dia dah. Ya, bukannya selalu kalau brightness macam orang kata apa separuh ke apa, kita boleh nampak muka lagi dengan jelas kan. Tapi ni dia macam cahaya dia tu dah terlebih cahaya dah. Itulah dia. Macam ni pegang phone ke pegang torchlight ni. Macam tu lah. Sampai tahap macam tu sekali. Tetapi itulah dia pemain-pemain memilih untuk bermain sedemikian. Pilihan mereka mungkin nak mendapatkan fokus yang lebih sebab yang ni adalah PMGC semestinya. Dan pasukan-pasukan kita masih lagi, semua masih lagi tertanya-tanya semestinya. Bulatan tu akan bergerak ke mana sebab masih lagi meliputi ketiga-tiga kepulauan. Yap, masih lagi meliputi ke ketiga-tiga kepulauan itu. Tapi kalau kita lihatkan sekarang ini daripada Zeus IC, dia masih lagi dalam proses merompak. Jika mencari cari saja loot-loot yang ada di kawasan persekitaran. Proses yang kelima tapi Sunhawk telah menunjukkan belum ada apa-apa kejatuhan yang berlaku. Belum ada siapa pun yang hilang. Dan inilah ada tempat di mana RRQ dikeluarkan dengan begitu awal pada hari semalam. Map Sunhawk kan. Sama dah untuk map Sunhawk semalam mereka keluar awal. Betul tu.
Ya, sangat berbeza kalau kita membuat perbandingan dengan semalam daripada mula-mula dah macam okey, lawan. Tapi hari ini bermain dengan lebih selamat rata-rata untuk pasukan-pasukan kita, termasuk dengan pasukan-pasukan yang macam RRQ terbaik. Oh, cerita pasal berlawan, itulah dia Ernie dapat menjatuhkan GZ dan hampir dapat menjatuhkan Cosmos dan akhirnya dapat juga 2 knock dekat situ. Kengzo juga dijatuhkan, tinggal 2K saja. Kalau RRQ sekarang ni merusuh, mereka boleh meratakan Secret Jane secara langsung. Yup. Tapi kalau kita lihatkan sekarang ini TSG, mereka dah ada 3 orang pemain yang jatuh. Tinggal seorang saja lagi pemain yang hidup, RRQ. Oh, nampak. Terus tembakan dilepaskan. 2K saja yang terselamat, tapi dia akan memastikan 1 kill saja terlebih dahulu. Tapi terlihat tembakan daripada arah lain dan itu Secret Jane rata awal untuk pusingan kali ini. Daripada mendapat winner-winner chicken dinner dalam pusingan kita yang kedua pada hari ini, lepas tu tertucun pula pada pusingan ni. Malang sekali untuk Secret Jane. Terlebih apa pun Secret Jane, kalau dalam kedudukan carta, mereka agak okey lagi lah. Sebab mereka sebelum ni agak konsisten, jadi mereka agak okey. Tapi sekarang ni Sok akan dapat menjatuhkan Rezi melalui tembakan jarak jauh dekat sini. Dan Sok berada di kawasan ni bersama dengan rakannya lagi satu. Dan airdrop di hadapan Sok. Saya rasa itu yang mereka mahukan. Yap, airdrop tersebut sangat-sangat bernilai sekali. Ada kata dalam airdrop itu ada AWM ke M249 confirm ianya akan diguna pakai oleh pemain-pemain daripada pasukan 4AM. Mereka sekarang ini antara salah satu skuad yang banyak kali terkeluar awal. Dan boleh dikatakan hari ini juga mereka tak naik poin yang begitu tinggi pun. Tak tambah langsung. Mata dengan begitu banyak. Tak silap saya sebelum mulanya hari ini 388 kot untuk sekarang ni. Memang tak banyak beza pun. Terlebih nampaknya berbeza untuk Zeus Yol dijatuhkan di satu tempat yang berlainan. Dan inilah dia, kita punya skrin kecil yang menunjukkan aksi daripada Godsend yang memberikan tekanan kepada pasukan pihak lawan mereka, iaitu Zeus kalau tak silap saya. Dan pada masa yang sama 4AM masih lagi menanti sama ada mereka nak berusaha ataupun tidak. Abeli dijatuhkan oleh Travis di satu tempat yang berlainan juga. Ya, ini ada Solus. M416 sedia saja untuk melihatkan segala-galanya di bahagian depan mereka. 4AM. Masih lagi di kedudukan yang terbaik, Bigetron 464. Bayangkanlah dia telah pun berjaya untuk menjarakkan lagi jurang mata di antara mereka dengan pasukan 4AM dengan begitu ketara sekali. Itulah, memang ada kebarangkalian kalau bila kita habis pada hari ini, Sunhawk lepas ni Erangel, ada kebarangkalian yang Bigetron Aliens ada jurang 100 markah berbanding dengan tempat yang kedua. 100 markah, Mi? Ya, banyak. Wow. Sangat banyak. Memang. Bigetron Red Aliens ni memang betul-betul nge-prank lah kan. Itulah dia. Untuk 2 hari yang dikatakan macam cuti sekejap, sekarang ni kembali kepada hari yang ketiga, letaklah dekat situ. Jadi mereka dah pasti pergi pada grand final, itu yang pasti. Tetapi untuk kejuaraan liga sekarang ni, kalau ada 100 markah jurang, memang ada kebarangkalian yang sangat-sangat tinggi untuk mereka lah. Lagi-lagi kita pun tidak akan menjangkakan yang Bigetron Aliens tak masuk ke dalam Super Weekend yang keempat lah kan. Kalau mereka masuk lagi yang tu, memang boleh dikatakan kebarangkalian mereka untuk juara liga ada dekat situ lah, sangat tinggi. Ya, betul tu. Tapi kan kalau ikutkan kan, waktu kita tengok kamera diorang ni kan, jarang sekali kita tengok diorang ni menjerit ke. Kan? Semua diam je. Kadang-kadang kalau dapat menang fight ke kan, ataupun dapat chicken ke kan, adalah beberapa. Adalah, dia tapi tengok belakang, lepas tu campak masuk balik, fokus balik. Tapi dia tak ada reaksi yang macam excited. Campak phone ke. Tak ada. Tak ada sampai yang tu lagi lah. Belum lagi se-agresif itu. Belum lagi ada yang melakukan perkara sebegitu rupa. Tapi Team Secret, kedudukan mereka sangat-sangat selesa, kosong kiri kanan. Depan pun boleh katakan agak kosong. Kecuali kalau dia terus depan dalam 5 km. Tapi masalahnya sekarang ni, kosong. Itulah dia. Kemasukan yang cantik untuk Team Secret daripada kampung tempat mereka bermula, masuk ke dalam kawasan kuari lebih kurang macam tu. Dan ada kedudukan yang cantik sekarang ni. Jadi mereka masih lagi boleh menunggu kedudukan mereka untuk mana zone tu akan berada. Dan mereka boleh membuat rotasi yang agak selesa dekat sini. Terus Federal nampaknya berada dekat atas bukit. Ya, tiada musuh dekat sini. Ada lagi. Ada dekat seberang tu ada footballist. Terus footballist naik kenderaan bertiga. Kalau dekat Sunhawk ni naik kenderaan ni memang satu Sunhawk tu boleh dengar lah. Yap, satu Sunhawk ni memang confirm boleh dengar. Tetapi lihatkan pula daripada footballist, mereka sekarang ini ada keempat pemain masih lagi hidup. Kenderaan yang di bawah hanya satu saja. Dan ini merupakan salah satu benda yang tidak disukai oleh seorang yang bernama Jan Finchus.
Dan dia buat waktu showmatch hari tu. Dia paling tak suka. Jangan naik kenderaan. Aku paling tak suka sekali. Kalau ada satu kereta naik 4 orang. Tapi dia buat waktu showmatch. Itulah, tiba-tiba dia buat sendiri lah kan. Tapi dia kata dia just nak try. Adakah benda ni legit tak legit. Dan setelah dia try memang betul tak boleh. Tapi sekurang-kurangnya dekat showmatch tu okey lagi lah. Apa-apa terjadi boleh kata, showmatch je. Showmatch je. Boleh layan lagi lah. Boleh layan lagi. Tapi bukan satu kenderaan je, 2 kenderaan. Sebenarnya jarang kita tengok dekat Sanhok. Mereka pasukan-pasukan ambil kenderaan. Dah 2 sekali. Lepas tu mereka buat rotasi keluar daripada zone, ikut jalan yang berlainan pula untuk masuk ke dalam zone balik. Tapi ni ada permainan di mana kita ada 2 pasukan di kawasan yang sama. Senantiasa dijatuhkan oleh Golden di satu tempat yang berlainan. RRQ. Hari ini memang gameplay mereka sangat-sangat lain. Setelah katakan mereka dah dapatkan kill, mungkin tadi mereka dah dapat contohnya TSJ. Mereka akan cari tempat yang terbaik, lepas tu mereka akan camp ataupun mereka akan mempertahankan saja kedudukan tersebut. Mungkin disebabkan 2 minggu sebelum weekend mereka tak begitu memberangsangkan gameplay mereka. Memang dapat chicken, tapi mereka tak dapat point yang sangat-sangat konsisten. Maksudnya setiap round at least dapat 10 point, 15 point ke atas. Jadi disebabkan itu hari ini mereka telah pun menukarkan strategi. Dan ia telah pun menunjukkan bahawa strategi tersebut sangat-sangat berbaloi untuk dikena pakai. Lagi-lagi untuk pasukan RRQ yang memang sememangnya mempunyai kejituan daripada segi tembakan, skill yang begitu hebat. Tapi Korpai telah boleh jatuhkan sekarang ini di tangan pasukan Footballis. Tapi Footballis di kedudukan yang terlampau berbahaya. Raum nyawanya begitu sedikit. First kit akan digunakan pakai. Depan mereka ada 3 pemain pasukan PWT8. Tetapi rakannya boleh lagi diselamatkan balingan smoke sekarang ni untuk cuba untuk membantu. Terlebih pada masa yang sama, zone nampaknya akan memberikan tekanan kepada kedua pasukan di True Top sekarang ni akan gunakan boosting energy drink untuk diri beliau sendiri. Dan Footballis sekarang ni juga ditekan oleh zone. Dan zone yang seterusnya akan dipertunjukkan kepada kita tidak lama lagi lah ya. Dan inilah dia, Raum akan cuba untuk membangunkan rakas pasukannya. 2 stops. Belum lagi meninggalkan kawasan ini, terus memberikan tekanan pada Footballis. Yep, belum lagi tapi Lutz bersedia sekarang ini. PW888 stop akan mula untuk melihat kawasan depan. Pemain-pemain daripada pasukan Footballis, ada 3 pemain dapat dilihat daripada pemandangan kita. Ketiga-tiganya masih lagi berdiri dengan agak aman dan damai, tetapi zon biru kita telah pun melalui dengan begitu lama lagi. Mereka kena bergerak masuk ke bahagian dalam. Tapi kawasan bulatan yang seterusnya di dalam bootcamp, pasukan ESL dapatkan bulatan yang seterusnya. Tapi untuk pasukan Team Secret, jikalau mereka dapatkan kedudukan yang terbaik, lalu kawasan ban depan sedikit lagi, masuk ke bahagian dalam, mereka boleh masuk ke bahagian dalam bulatan dengan selesa. Betul tu. Boleh mendapat kemasukan percuma sekarang ni. Tetapi tidak untuk kedua-dua pasukan ni. AJ sekarang ni akan cuba untuk mencari di manakah kedudukan Footballis. AJ yang turut ditekan oleh zone pada masa sekarang ni. Korpai juga menanti. Nampaknya masing-masing nak farm kill dekat sini. Pasukan PW88 mereka bermain di pinggiran zon pada waktu sekarang ni. Korpai tahu kedudukan musuh dekat depan tetapi tidak nampak lagi. Tembakan mungkin boleh dilepaskan dan PW88 mungkin boleh mendapatkan beberapa kill dekat situ. Ya, betul-betul stop daripada bahagian atas. Dia akan cuba untuk melihat ke bahagian bawah tapi masalahnya sekarang ini ada AJ di bahagian belakang. Tapi AJ masih lagi tidak akan mendedahkan posisi beliau. Stop hanya ada bandage saja kalau kita lihatkan tadi. Sedang digunakan pakai tapi AJ masih lagi belum dapat dilihat. AJ ada first aid kit. Dia ada med kit, dia ada 9 bandages. Itu bermakna dia masih lagi akan mempunyai kelengkapan yang mencukupi. Tetapi untuk stop, rupa-rupanya dia ada lagi 3 first aid kit. Tetapi sekarang ini dia mungkin akan menyebabkan dirinya mati. Terus dijatuhkan oleh si AJ, lalu mati saja. Di depan si AJ dengan kesabaran yang begitu tinggi sekali daripada AJ. Dia akan berjaya untuk memperolehi 1 kill mudah. Itulah dia. Sabar tu sebenarnya daripada Iman. Dan sememangnya Iman hit itu lagi kuat. Tapi itulah dia. Ada lagi sabar daripada dia. Ada yang lagi sabar rupanya. Songke menembak daripada tepi. Dah kena knock dekat situ. Rakan-rakan dia tak tahu dekat mana. Memang rasanya akan dihabiskan lah. Ya betul tu. Walaupun dia sabar. Tapi ada lagi yang sabar. Bukan dah sabar sebenarnya. Pemain Footballis tu dia dah mula-mula berenang-renang masuk ke dalam. Lalu dia dapat tempat terbaik sekali untuk melihatkan pemain tersebut. EJ masih lagi boleh diselamatkan. Kita dapat lihatkan tadi ada 1 motosikal baru saja tiba. Itu bermakna dia masih lagi ada peluang untuk meneruskan kerjayanya, untuk meneruskan kehidupannya di dalam pusingan kita yang keempat pada malam ini. Tetapi kita masih lagi belum lihat lagi di manakah keberadaan Team Secret. Adakah mereka akan berjaya untuk bergerak masuk ke bahagian belatan. Tapi kalau kita lihatkan map stream, mereka sebenarnya telah pun masuk ke bahagian belatan dengan selamat. Itulah dia kemasukan yang mudah untuk Team Secret buat masa sekarang ni. Terlebih nampaknya Nima dijatuhkan oleh Ice di satu tempat yang berlainan dan dia habiskan secara langsung. Navi juga baru saja berenang merentasi sungai dan berjaya masuk ke sebelah bootcamp.
Tetapi bootcamp sekarang ni sebenarnya kosong. Tak ada sesiapa dekat bootcamp. Dan Korpai akan memberikan tekanan. Jatuhnya round di tangan Korpai. Dan Korpai dapat 2 dekat situ. Luz juga dijatuhkan. Yep, telah dijatuhkan. Terlalu banyak sebenarnya pasukan yang masih lagi bertarung di kawasan luar bulatan. Dan ada beberapa saja yang telah pun memilih untuk terus masuk ke bahagian dalam bulatan kita. Tetapi untuk zon yang seterusnya, untuk fasa yang seterusnya, di manakah ianya akan mula untuk menutup pasukan PW888. Mereka telah pun memilih untuk terus merusuh kawasan depan. Mereka akan memilih untuk bermain dengan lebih agresif. KPS round akan berjaya untuk terus dihabiskan. Footballist hanya tinggal 2 orang pemain saja lagi yang berbaki. Kita lihat sekarang ini OK akan masih lagi berada di kawasan dalam air. Tadi saya dapat lihat tadi dia betul-betul kat tebing tu. Tapi dia mungkin terus lompat masuk ke dalam air. Navi akan terpaksa untuk tunggu saja di bahagian atas. Oh, tebing tu memang tak mudah untuk naik. Dia ada beberapa tempat kecil je untuk naik. Rasa-rasa kalau tak silap dekat sebelah utara ada satu tempat yang boleh naik tetapi sedang dijaga. Tapi sekarang ni zon nampaknya bergerak keluar bootcamp dan G9 dijatuhkan oleh Roni di satu tempat yang berlainan. Sama juga dengan Galzen nampaknya. Betul, ini akan menjadi sangat-sangat menarik. Oleh kerana kebanyakan pasukan masih lagi sedang bergelut dengan zon biru dan juga bergelut dengan sesama sendiri. Sama sendiri di antara pasukan-pasukan yang berbeza. Korpai dan juga rakan-rakan yang lain telah pun memilih untuk terus bergerak masuk ke bahagian belatan. Footballist mereka akan ikut laluan kanan. Tapi adakah mereka akan masuk dengan selamat ataupun tidak? Pasukan Navi ataupun berada di bahagian dalam bootcamp. Sekarang ini bulatan yang seterusnya telah pun mula untuk berubah. Kita masih lagi tak tahu kat mana sebenarnya bulatan yang seterusnya sedang berada. Cuma kita akan tunggu sebentar saja lagi di manakah bulatan kita yang akan dilihat bagi bulatan yang keempat ataupun yang kelima sebentar lagi. Itulah dia, tak tahu lagi pada masa sekarang ni. Terlebih apa yang kita tahu adalah Navi lalu melalui bootcamp untuk cuba masuk ke dalam zon di mana bootcamp ni adalah kosong pada waktu sekarang ni. Dan Razy dijatuhkan di satu tempat yang berlainan nampaknya. Dan Matic sekarang ni berada di tempat yang terbuka. Ditembak pula oleh Leon dan sekarang dia akan dihabiskan secara langsung pula. Yap, Team Secret di kedudukan yang sangat-sangat baik. Tapi 4AM baru saja berjaya untuk menjatuhkan si Rob Dini. Navi, Old Boy juga telah beri knockdown. Sekarang Rob Dini terus dihabiskan oleh si Hasaki. Silas akan berjaya untuk dapatkan Silas mula jatuh. Trade ini yang berlaku di antara mereka. PW888 bersama dengan DA masih lagi akan bertarung di antara satu sama lain di kawasan ini. Masih lagi belum ada pertarungan. Tetapi itulah dia bom tangan demi bom tangan telah pun sampai ke bahagian depan. Pemain daripada pasukan PW888 sekarang ini dalam keadaan yang paling berbahaya. Sekali 3 seorang pemain sahaja lagi yang berdiri untuk pasukan PW888. Tetapi Korpai mungkin akan jatuh sekali lagi. Ada bom tangan yang sampai daripada bahagian belakang. Mereka dalam keadaan yang paling berbahaya. Tekanan demi tekanan diberikan. Ketiga-tiga pemain mereka dalam keadaan last hit. Sahaja yang jatuh untuk pasukan PW888. Itulah dia, dan pada masa yang sama Team Secret mereka berjaya masuk ke dalam zone pada waktu sekarang ni. Dan Gozo dihabiskan secara langsung oleh Swan. Dan itulah dia, Konina Power nampaknya akan disingkirkan dalam pusingan Sandhawk sekarang ni. Dan kita ada lagi kejatuhan-kejatuhan yang sedang berlaku. Dan Mafia Ninja menjadi mangsa yang seterusnya di tangan Laksi pula. Yap, Team Secret mereka sedang berada berdekatan dengan pasukan Bigetron. 4AM juga dekat dengan pasukan Team Secret tersebut. Mungkin pasukan Bigetron akan dihimpit daripada dua arah. Kita lihatkan Microboy telah pun jatuh. 4AM, adakah mereka akan merusuh pasukan Bigetron? Jikalau mereka merusuh sekarang ini, ianya akan menjadikan satu peluang yang begitu besar sekali bagi pasukan Team Secret menjadi pasukan yang ketiga ataupun terpati. Dan Team Secret sebenarnya tak jauh daripada zone sekarang ni. Dah ada kemasukan percuma dekat sebelah kanan zone. Dan itulah dia, mungkin inilah peluang yang baik untuk Team Secret dapat winner-winner chicken dinner. Zeus eSports disingkirkan di tempat yang ke-14. Dan pada masa yang sama, Navi nampaknya Meku dijatuhkan dan dihabiskan secara langsung. Sama juga kepada Cari daripada Abrupt Slayers. Dan inilah dia, pertempuran demi pertempuran sedang berlaku sekarang ni antara pasukan-pasukan kita. Ya, betul tu, dan ini sebenarnya peluang yang besar sekali untuk pasukan Team Secret. Dan kerana kalau kita lihat tadi Bigetron masih lagi akan bertarung dengan pasukan 4AM. Anda kata kalau mereka bertarung, mungkin salah satu daripada mereka hilang, Team Secret akan dapat masuk dengan selamat tanpa diganggu. Itu akan memberikan satu peluang begitu hebat sekali untuk pasukan Secret bagi mendapatkan winner-winner chicken dinner di dalam map Sandhawk sekarang ini. Tapi Alpha 7 mereka ada 2 orang pemain saja lagi yang berdiri. Mereka masih lagi tersekat di luar zon biru. Loop eSports masih lagi akan melihat daripada bahagian belakang. Navi akan kehilangan seorang pemain mereka. Dan itulah dia rata untuk Alpha 7 di tengah zon biru sahaja di tempat yang ke-13. Loop eSports masih lagi melihat keterhadap pemain daripada pasukan Navi. Tapi Navi mereka juga akan disingkirkan di tempat yang ke-12. Navi juga nampaknya disingkirkan. Jadi markah yang dikumpul oleh Navi tak berapa nak banyak dekat sini. Chayoski dijatuhkan pula dan mereka berada di luar zon. Dan sekarang ni Golden baru saja membantu rakas pasukannya. Energy Triton tak sempat, memang tak boleh. Ini zon yang kelima, memang tidak akan sempat. Mereka akan terpaksa untuk membiarkan saja. Tapi lihatkan sekarang ni Bigetron akan lawan dengan 4AM. Zini telah berjatuh terlebih dahulu. Joker dia akan dapatkan kali
jatuh, tetapi zone biru akan jatuhkan Zaxi. Tim Secret hanya lihat saja berbagai data Zaxi. Dia dapatkan pula si Hazaki. Yuhai Boy dia akan dapatkan Macro Boy. Hazaki akan terus dihabiskan. Zaxi diambil oleh zone biru. Itu bermakna Bigetron mungkin akan tinggal seorang saja, iaitu si Ryzen. RRQ Athena dia akan dikeluarkan di tempat yang ke-11. Bigetron, 4AM mereka akan dapat bermasalah sekali. Tim Secret akan dapat lihat daripada bahagian atas dengan sangat-sangat baik sekali. Tapi ESL dia akan dapatkan pemain daripada Selamat eSports terlebih dahulu di tempat yang ke-10. ESL cari, dia dapatkan si Golden. AJ telah pun jatuh di tengah iShot. iShot dapatkan kill tersebut. Tim Secret 1 demi 1 kill telah pun diperoleh. Lepaskan mereka dan zone ataupun circle yang seterusnya masih lagi tidak tahu adakah Secret dapat ataupun tidak. Oh, tetapi zone sebenarnya lari sedikit daripada Secret sekarang ni. Terus tidak mengapa, Secret masih lagi berada dekat belakang. Jadi mereka boleh menembak daripada belakang juga. Dan Joker sekarang ni akan cuba untuk mencari di manakah musuhnya, iaitu DA sekarang ni berada dekat depan. Balikan utilities, balikan kelengkapan diteruskan. Dan sekarang ni zone nampaknya membawa 1 demi 1 yang masih lagi berada dekat luar pada waktu sekarang ni. Abrupt Slayers akan menembak jauh daripada bahagian atas bukit. Dan Selim sekarang ni ditekan oleh Abrupt Slayers. Tembakan cantik daripada Selim dapat menjatuhkan Sherry dekat situ. Tapi Rex telah pun jatuh di tangan pemain pasukan DRS ESL. Mereka menerima tekanan di A. Seorang pemain mereka telah pun jatuh, tapi PW3D3 masih lagi adalah bermain. Dan Yohai Boy juga telah pun jatuh sekarang ini. Dua orang pemain tim Secret akan boleh bermasalah sekali, tapi tidak mengapa. Mereka masih lagi mungkin boleh meneruskan permainan. DRS telah dikeluarkan di tempat yang ke-7. ESL tinggal seorang pemain saja lagi untuk pasukan DA, tapi masih lagi tidak sempat untuk mendapatkan pemain tersebut. Zoneless akan terus keluar. Dan dia dapatkan satu lagi knockdown. Tinggal seorang saja lagi, tetapi dia nakkan end tersebut. Dia akan terpaksa mati di tempat yang ke-5. Oh, itulah dia balingan bom yang cantik dekat situ. Dan Bigetron Red Aliens sudah diratakan. Nampaknya di tempat yang ke-3 kami hanya tinggal 2 pasukan saja. Dia di antara pasukan Power, Triple A dan juga 4AM yang masih lagi sedang bertanding dengan sini untuk winner-winner chicken dinner pusingan Sunhawk kita. Ya, sekelip mata kita lihatkan tadi 2 ke 3 skuad hilang dengan begitu saja. Saya tak tahu apa yang terjadi terhadap pasukan Secret tadi. Saya tak tahu apa yang jadi juga terhadap pasukan ESL. Tetapi secara tiba-tiba hilang begitu sahaja. 4AM, 2 pemain. Ini adalah round yang paling baik sekali untuk pasukan 4AM untuk hari ini dan boleh dikatakan untuk hari semalam juga. Mereka kekal dengan 2 pemain dan PW3D3 masih lagi ada 3 pemain mereka yang berdiri. 3 lawan 2. 4 kill telah pun ada untuk Sisuk. Korpai sekarang ini sedang memegang M762. Cuba untuk berikan kecederaan terhadap si Sven. Tapi Sven masih lagi ada tempat yang terbaik untuk melindungi. First aid kit akan digunakan pakai terlebih dahulu. Bandage mungkin digunakan pakai. First aid kit tidak akan dibazirkan. Oh, dan 4AM sekarang ni mereka ada kawasan tanah tinggi. Terus zone yang seterusnya akan berpihak kepada siapa? Dan PW88 mereka sudah berkeluar. Dan itulah dia, Sven dijatuhkan pula. PW88 mungkin akan terus rush dengan sini. Dan itulah dia peluang mereka untuk mendapatkan winner-winner chicken dinner ke atas 4AM. 4AM sekarang dia hanya tinggal Suk saja. Suk melepaskan tembakan terus. Itulah dia, winner-winner chicken dinner Power 888 KPS. Ya, PW888 akan berjaya untuk mendapatkan winner-winner chicken dinner yang didambakan oleh pasukan mereka untuk hari ini. Gameplay yang menarik, gameplay yang terlampau cantik sekali itu juga daripada pasukan PW888. Tetapi tadi kita dapat lihatkan hampir-hampir sebenarnya untuk tim Secret bagi mendapatkan chicken dinner. Tapi kita tak sedar apa yang berlaku. Mungkin mereka didesak daripada bahagian belakang, iaitu DRS. Dan sejurus selepas itu mereka didesak daripada bahagian kiri, iaitu pasukan 4AM. Yang secara tiba-tiba mereka hilang. Tapi bukan pasukan mereka saja. Malahan ada 3 skuad hilang skrip mata. Itulah dia. Skebush. Dia macam cepat macam tu hilang. Ya. Tak pasti apa yang terjadi sebab banyak tumpuan kita diberikan. Sangat-sangat seronok. Round ini sangat-sangat seronok. Betul. Sebenarnya banyak tumpuan kita diberikan kepada sebelah yang bukan tim Secret lah, dekat sebelah kiri map. Di mana sebelah kanan ada map tu. Ada 3 skuad tadi yang dekat dengan PW888 tu. Betul tu. Ada 3. Mereka melanggar-langgar di antara satu sama lain dan secara tiba-tiba hilang. Itulah. Macam sekelip mata. Bila tengok macam, ada 5 pasukan 3, tiba-tiba 2. Macam tu, macam tak ada 3, tak ada 4 macam tu. Tak ada apa-apa. Dia tiba macam, okay, gua gerak lu. Apa-apa Roger next game. Papa Roger next game. Papa Roger next game. Tiba-tiba hilang. Saya pun tadi, tapi tak mengapalah. Kita dapat lihatkan hari ini tim Secret agak konsisten juga. Tadi boleh dikatakan 2 round mereka bermain dengan baik. 2 round mereka bermain dengan, orang kata apa, agak okey juga. Tidaklah terlampau teruk, tidaklah terlampau baik juga. Tetapi 2 round mereka konsisten. Itu menunjukkan bahawa tim Secret masih lagi boleh untuk memperolehi 200 mata untuk hari ini. Tadi saja saya rasa mereka dah ada banyak kill. Mereka dikeluarkan di tempat yang ke-3. 10 poin itu dah confirm untuk pasukan mereka. Betul tu. Rasanya ada banyak kill. Tetapi untuk Power 888, kill mereka, banyak 8 kebetulan.
880 damage, 8 kill. Total damage pun ada juga 8 dekat belakang tu. Betul-betul nombor ong untuk dia orang. Ding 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 ding. Ini bahaya dia. Lain macam. Super 888 ni. Adakah ini konspirasi 8888? Oh, gembira lah sponsor mereka. Nampak banyak nombor-nombor ong kat situ. Ya, nombor-nombor ong untuk diorang Itulah dia. Betul-betul mantap tu untuk pasukan PW3D3 hari ni. Cuma 4am, itulah dia satu-satunya map yang mereka berjaya untuk menunjukkan diri mereka yang mereka betul-betul sebenarnya berkuat, tapi tak tahu. Itu je map yang kita dapat lihat tadi sepanjang 2 hari ni. Yang paling menyelah lah. Yang paling menyelah lah untuk mereka. Tapi itulah dia, bila sampai dekat ujung tu, sebenarnya PW88 pun dapat circle dekat ujung tu. Jadi sukar untuk 4am, lagi-lagi 2 lawan dengan 3. Kebarangkalian tu lebih kepada PW88, tapi saya rasa mereka akan bergembira dengan tempat yang kedua lah. Yap, Team Secret dapat 13 mata. Bermakna mereka ada 3 kill sebenarnya. Mereka banyak knock tapi mereka tak dapat banyak kill. Placement point tu penting. Andai kata tadi kalau mereka keluar di tempat kelima, bayangkanlah perbezaan mata dia tu begitu ketara sekali. Mereka mungkin dapat dalam 9 mata saja, tapi kali ini mereka dapat 13 mata. 23 untuk PW8. Tapi ni Secloud. Lihatkanlah first page ni. Dia punya perbezaan mata tu tak jauh sangat. Betul. Ya, tak ada siapa pun yang mendominasi semalam. Sampai top 5 ke, sampai top 4 pun bawah tu dah mula bawah 10 mata, dapat 4, dapat 8, dapat 4 mata. Lepas tu dah habis dah. Tapi round kali ni dia agak seimbang untuk setiap pasukan yang bermain. Betul. Setiap pasukan macam dapat point yang sepatutnya mereka dapat, dan at least mereka berjaya jugalah untuk membawa pasukan mereka berada di tempat pertama ke, kedua ke, ketiga ke. Dan last tadi saya dapat lihat yang menarik ni ialah Secret Jin dikeluarkan dengan agak awal walaupun mereka dapat chicken tadi. Itulah dia, mereka pasukan yang pertama untuk disingkirkan dalam pusingan ni lah. Terbaik untuk Navi juga nampaknya bukan hari mereka setakat ni. Akan tetapi kita masih ada lagi satu pusingan yang akan dimainkan selepas ni. Kita akan kembali kepada map OG kita iaitu Erangel, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi pastikan anda jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas waktu rehat ini. Extra kill you get, the extra placing points you get could be massive. $700,000 on the line here for this event. But I do want to mention Loops a little bit more, because we had them hugging that road. And Max, you were kind of surprised when we checked in with them a little bit later on in the game of 0 kills, because they had Alpha 7 there. They had a couple of teams that would have to cross that road. They had Alpha 7, there was Na'Vi also, and then they had the compound on the other side of the road, and all the teams that were coming in from the west had to go not only downhill, but over that roadside. And it was like, this should be really good. They have so many lines of sight, but if it was Hot Jukes and Days, they were saying Papa Blue did a lot of work, and they did do a lot of work right there, and it really comes down to it that when you have to cross a road like that, it's so hard. Like, it really is, because all the teams are like, you know what, we know we're going to die, we're going to fight each other and try and pick up kills while we still can, which is exactly what Alpha 7 and also Na'Vi tried to do. And then the Loops had a good idea, a good initiative, but it was not rewarded because the blue is just so hard in these games to deal with. Yeah, and from the blue, the biggest issue with Sanhok is you've got this mindset that when you're playing Erangel or Miramar, Vikendi, you know, you've got your vehicles and, okay, the blue's coming right, okay, we can reposition. Well, and then they come into Sanhok and you're not using vehicles, you're not relying on it, so you've got to be thinking further ahead, because you can't just react to what happens with the circle. You need to be thinking ahead. It's like, okay, I need to be in the best position where I can move to the best position. But the problem is, when you're trying to do it on Sanhok, you know, there's so many of these little hills, crevices, rocks. You could suddenly run into a team without, you know, you can scout as best you can. But as you saw, there's so many little ditch and crevices, even by roadsides, that suddenly there's a team there. One of the most important skills when you're playing on Sanhok that I think a lot of people maybe forget about is reading circles properly. Yeah. Like, seeing how the circle was happening right there, and also the plane path. It was a southern plane path. You can expect a lot more teams, an influx of teams coming from the south, and teams that try to enter from the northern side, you know, like especially Class. I mean, it is their usual rotation, but they were actually rewarded in really big ways because they read that circle properly, because you tend to always have like these big circles. There's like, you know, a lot of teams on the outskirts, and if you do not read those circles properly, you're going to be having a real hard time. I mean, it's Power AAA as well, right? Because they come from Tapmok, so they both almost come down, shadowing each other as they come down from the north. So both in similar situations. We saw DA, obviously, this is where he manages to secure himself the 3 kills, because Abrupt Slayers instantly go down to Power AAA. So really nice play, considering they were down to 2 in that compound. You know, a 4v2 when you're getting pushed can be really risky. Anyone just peeks a little bit too much, like Salim did, instant knock, and they're just going to pour on you. So he did very well from that situation
and to get what he did. Well, we've been talking about points here. We've been talking about a big win for 4 a.m. Well, big placing, I should say, for 4 a.m. to get themselves closer to where Bigetron was. Let's actually check in with currently how many points they're behind the #1 team at the moment, and obviously an idea of how Power Triple actually have moved up the standings here. You can see them in 7th place. Climbing up nice and steady, and it's still a pretty decent gap between them and the likes of Loops in 6th position, so they still got a long way to go, and they still got another super weekend to play, so you know what, we might see them in the top 5 at the very end of this. But Power Triple 8, you know, they did tend to disappear a little bit, and now they're coming back full force into this one, going plus Ultra, and the anime style is definitely working out for Power Triple 8, as they are going to be slowly reclaiming back their title of God Slayers, able to take down also 400 men in that final game of Sanhok we just saw. So Power Triple 8, keep on going, guys. Interesting to see Loops with the lowest kills of the 8 top teams there, which is, you know, unusual when you think of Loops, obviously from the Americas, and from what you saw of them in the opening few weeks. Yeah, World League West as well. They were always high on the kill scores. They have had a pretty quiet period. Meanwhile, obviously Alpha 7, they got more kills than placement points, so it's like the reverse. But as you just said, the chase was on, but every time it is, Secret Jin, Power Triple 8 keep stepping it up and realizing we want to stay on that front 8. But look at that, Abrupt Slayers. Oof, they've almost caught over XQF. That's brilliant. Just around the corner. Maybe we're going to be seeing it happen in the last game. They do need to get like a huge game if they want to take them over now. I don't think it'll happen this Super Weekend specifically, and we'll have to see if Nova's going to make it back into the 4th one, but into this one. So and the goal line, look, it keeps moving. Yeah, 130 points now for Godsend. They keep on extending that difference that Na'Vi is trying to chase down. And I mean, they need to get 32 points in this game. So basically a win, a big win. To even just get into that 16th place, and then they're back into, do we make it into Super Weekend #4 where everybody is going to be going crazy? It's going to be tough, I think, for a lot of teams out there, especially if you're a team who doesn't do well day 1, meaning you have to push even further on day 2. Something I should mention there, DRS have caught up with Na'Vi. Like, we've been giving Na'Vi a lot of praise because obviously they won the 2 games yesterday, but DRS are equal on points now. 0 wins, which is like immense, actually. Na'Vi going into this had such big pop-off performances, but it seemed like even though they don't take wins, DRS is still getting some really strong points going their way. Yeah, we'll see how things shape up when we do move into our last game. But remind you guys one more time here for the day, the lightweight installation function is out for PUBG Mobile. So check that out, and we'll be here with our final game of our 3rd Super Weekend. Lightweight installation function available now. PUBG Mobile Global Championship is brought to you by Qualcomm, Mountain Dew, OnePlus, and OnePlus 8T 5G smartphone, the official partner phone.
Super Weekend. One more chance for these teams to rack up those points to try and get into those top 16. Yeah, it's a struggle. This is where you really want to get the most points as possible, really squeeze out what you can earn from this final Super Weekend before we have the ultimate Super Weekend. Week 4. Ring the sponge of points there. Make sure you get every single drop out, because you're going to need everything you can get here, Blank. You know, it's that 16th place that is all important in terms of qualification. But as we saw during the last lounge segment, it was a massive jump as well in terms of that prize pool. I mean, first to second, that's nuts. Also, right? a lot of money is 175 grand on the line just for second to first place. Ridiculous. And I think that teams really don't want Bigetron Red Aliens to just fly away with this. Currently, they're 60 points ahead of 4 Angry Men. 4 Angry Men obviously did have a pretty decent game last game, though. Second place, it is much more akin to what we're used to from them, at least. Yeah, and I mean, don't forget that as well, even though it is a massive gap, it's still a huge chunk of change for second place as well. 125 grand is no small reward. We'll see if they're able to keep that up and stave off Class Digital Athletics, who are knocking down the door right now. Stop! Get back! We're not buying anything at the door. No, so I put a little note on there, like, if you are here for business, please leave as soon as possible. Exactly. 4 Angry Men, the notes aren't going to work. Class Digital Athletics, they're going to be busting down that door as soon as possible, which is not really what you want from a salesman. But look, at least they're persistent. Maybe he'll say the door back once they've busted it down. It's like, hello, can I sell you a new door? Looks like you guys are in need of a new door. Are you in the market for new doors? Because I'm selling. Absolutely. Class Digital Athletics doing one hell of a job, just continually being that sort of, that constant threat, right? They're playing the human of the evolutionary system, just outrunning, outlasting everybody else, and trying to just keep it up going that way. Maybe they'll be able to outrun it, outsmart it, but there's no way they're going to be able to outlast in the long run. Class Digital Athletics looking for a good run again. I think that with that last game, it was a bit difficult, but I really do like the Solus is really stepping up alongside Silas now. I think that we're starting to see those two players kind of move themselves away from the other two players on the team, who are really providing very, very good roles and supporting these two players. But it's Solus and Silas you're really looking at for those big entry frags, which is absolutely fine. It's a significant role you need to play, but it needs to be backed up by other members on the team. And we got to talk about that really quickly, because you do see these players like Ryzen, who are all the way at the top, and you singing them praises, singing them charms, but that can't happen without some support players at your back being able to drop those angles behind you. I mean, that game on Miramar is a very, very good example of it. For Zeus, they were supporting ICY marvelously, like baiting players in, playing the off angle, providing moments for him to get those spray downs so they know he can hit. So very, very good stuff, and a big hats off to all you players in the back lines, providing support to your frontline members. You know, you gotta shine the light everywhere, Blank. Don't you? You gotta make sure that credit is given where credit is due. It's a really, really big deal for some of these players. It is a really, and I have to make sure that they get their just desserts. Absolutely. Well, they're going to be looking. Salam sejahtera dan selamat datang kembali ke dalam pertandingan PUBG Mobile Global Championship yang dibuatkan oleh Tencent Games, PUBG Corporation, Lightspeed and Quantum Studio. Tak dilupakan juga sponsor kita iaitu Qualcomm, Mountain Dew, OnePlus and OnePlus 8 5G smartphone. Juga sebagai rakan kongsi kita bagi PMGC. Ini anda akan bersama-sama dengan kami berdua sekali lagi, saya Amy Muhammad Rata, dan akan ditemani juga dengan Ciklau. Ciklau roti. Roti. Jadi sekarang ni penerbangan. Kali ni terbalik sikit. Dia akan mula daripada atas pula dan sampai turun ke Novo sekarang ni. Tetapi macam biasa, kita sentiasa menantikan bulatan yang pertama tu bagaimana. Jadi sekarang ni untuk Iranga yang kita dah tengok daripada semalam sampailah ke hari ni, bulatan-bulatan dia boleh dikatakan agak baik. Pergi kepada kepulauan utama. Cuma sekarang ni bulatannya ni adakah akan turun
ke military base ataupun ke Stalmer ataupun macam mana cabaran bulatan dia. Terlebih apa yang kita pasti adalah Navi lagi sekali turun di sebelah Zaki dan mungkin akan membuat rotasi rahsia mereka. Ya, rotasi yang betul jauh sekali. Sering kali ditunjukkan oleh pasukan Navi. Tim Secret juga seperti biasa mereka akan berpecah dua. Oh, kali ini bulatan memang betul-betul akan pergi ke kepulauan utama. Dan kali ini dianya akan merangkumi kawasan berdekatan dengan Zarki. Itu bermakna Navi kali ini mereka hanya perlu untuk menunggu saja ketibaan pasukan-pasukan lain untuk bergerak masuk ke dalam bulatan yang seterusnya. Yang paling menyakitkan sekarang inilah untuk pemain daripada pasukan Fort Bollis, Alpha dan juga pasukan 4AM. Tapi Alpha 7 Law, dia seakan-akan berseorangan saja turun ke kawasan itu. Itulah dia, tak pasti apa percaturan dia. Saya rasa bila Navi tengok bulatan ni lah kami, saya rasa mereka mesti macam, alamak macam mana kita nak main bulatan ni ya. Tapi yang Law ni, Ah, Law ni seorang kat sini. Kenapa bang? itulah dia, tak pasti. Mana Tak dia follow punya ke? rakan-rakan dia? Follow. Unfollow kot. Itulah dia, tak pasti apa yang Unfollow berlaku. pergi tandas. Alamak. Yelah, dia bila unfollow tak sedar kan. Tu tak boleh nak follow lah. Tak boleh nak buat apa lah. Tak boleh nak buat apa tu. Tapi untuk Navi itulah dia, bulatan diberikan pada mereka pada sekarang ini. Jadi kepada Team Secret pula tak terlalu jauh. Mereka hanya perlu naik sedikit. Katakan kalau bulatan-bulatan yang terakhir tu memang dekat sebelah atas ke sebelah Severny ke shooting range ke macam tu. Tak berapa nak jauh untuk mereka lah pada masa sekarang ni. Ya, benar tu. Jadi akan Godsen dah naik 16. Yep, Godsen. Naik 16 dah. Akhirnya Navi tidak akan berjaya untuk menangkas Godsen kali ini. Mereka dah main 30 round sebenarnya kalau ikut kan. Dah dekat 30 round lah. Itulah 30 round lah untuk round kali ni. Betul lah, 30 round. Jadi, 15 round lah. 15 round. Sebab daripada hari yang pertama, 15 round. Untuk mereka kan, Godsen ke apa? Saya ingatkan untuk Navi. Untuk Navi lah. Untuk Godsen 30 round, betul. Ya, Godsen 30 round. Mereka dah main 30 round lah. Tapi mata mereka berbeza, mata mereka dengan Navi saya rasa tak begitu jauh kan. Tak jauh sebenarnya. Tapi kalau kita nak betul-betul pastikan nanti dekat atas tu grafik tu akan tunjukkan pada kita lah sebentar lagi. Sekarang ni dia dah nampak Godsen 130 markah. Okey, kita ingat Godsen 130 markah. Jadi bila dia pusing kepada sekarang ni patut nampak Navi 98. Sebenarnya agak jauh juga. 32 mata. 30 mata maksudnya antara mereka dapatkan chicken sekali dengan lebih daripada 10. Dengan Godsen kena tusun lah. Ya, betul. Tapi Secret akhirnya mereka berjaya juga memperolehi 200 mata. Tadi kalau kita lihat kan mereka dah ada 201 mata. Mereka telah mencapai 200 mata. Kerana last game ni mereka kena kekal konsisten saja untuk meneruskan lagi perjuangan mereka pada minggu hadapan pula. Iaitu di weekday nanti. Kena dapatkan slot. Nak tak nak mereka kena dapatkan slot. Itu sebenarnya benda yang penting sekali. Kalau tak dapat slot tu bukan benda yang baik untuk pasukan mereka. Kalau tak dapat slot, sangat-sangat sedih. Betul tu. Memang no nego-nego lah orang kata untuk dapatkan slot yang terakhir untuk Super Weekend yang terakhir yang akan berlangsung pada minggu depan lah. Semestinya tuan-tuan dan puan-puan sebab ada juga yang tanya sebab mungkin ada yang ingat format PMWL kan. Jadi untuk musim ni kita akan ada 4 Super Weekend di mana sekarang ni kami main Super Weekend yang ketiga. Kita ada Super Weekend yang keempat yang akan berlangsung. Jadi jadual yang sama jugalah untuk hari Selasa nanti dan hari-hari yang akan datang untuk minggu depan ni. Ya, benar. Inilah dia Loops Smart. Babak pemain kesemuanya telah pun mula untuk bersedia bergerak bagi dalam bulatan yang seterusnya. Mereka terus melakukan rotasi. Inilah dia antara pasukan yang sering kali melakukan rotasi awal. Loops, Kak Sunhawk pun kadang-kadang mereka boleh terus bergerak saja setelah beberapa minit dapat loot sikit-sikit terus gerak. Itu yang lebih dipentingkan oleh pasukan mereka. Mungkin mereka nak dapatkan circle lagi-lagi sekarang ni circle pun agak kejam pergi naik ke atas. Kalau yang akan berada di bahagian bawah ni lah yang perlu untuk bertungkus lumus naik. Dia bertambah kejam kalau circle tu turun ke bawah lepas tu. Dia naik lepas tu mungkin circle yang ke-4 ke yang ke-5 kan tiba-tiba turun bawah. Masa tu memang menyumpah-nyumpah lah kita punya pemain-pemain kita. Terlebih untuk Team Secret. Seperti biasa, mereka masih lagi berada di drop point mereka yang seperti biasa. Dan laluan-laluan untuk naik kepada atas, kita nampak dah semakin lama semakin ramai pasukan-pasukan. Kita nampak ada beberapa dekat situ. Tembakan suara pun boleh dilepaskan ke atas Federal pula. Ya, Federal, satu kesilapan besar dilakukan oleh beliau. Dia telah pun tersangkut ataupun terbabas di satu batu tersebut. Langsung tak boleh buat apa-apa lagi dah. Ada 4 orang pemain tadi yang sedang melihatkan terhadap diri beliau. Dia masih lagi hidup. Belum lagi dijatuhkan. Apakah sebenarnya yang berlaku terhadap diri beliau sekarang ini, Federal?
Jaya mungkin merangkak-rangkak ke arah yang lain. Tempat yang baik. Zeus ada 4 pemain tadi yang melihatkan terhadap pasukan mereka. Dia kata kalau mereka terus merusuk ke depan, mereka boleh saja sebenarnya nak dapatkan si Federal ini dengan yang lagi-lagi Federal tak ada langsung vest dengan helmet. Oh, itulah dia. Federal, alamak, dah tak ada apa-apa healing item, kelengkapan semua tak ada. Hanya ada back level 1 saja. Terus itulah dia Federal di tempat yang agak-agak berbahaya dekat sini. Terus masuk melalui jambatan di bawah. Dan itulah dia Carilo juga dijatuhkan dan dihabiskan secara langsung oleh Joker di satu tempat yang berlainan. Ini benda yang tak diingini oleh mana-mana skuad. Tapi ESL mereka datang ke sini. Itu telah pun menambahkan satu lagi skuad di dalam pertempuran di antara mereka dan juga pasukan loop sementara tadi. Jadi 3 skuad ada berdekatan. Zeus masih lagi akan duduk diam sahaja, tapi daripada arah yang lain ada tembakan dilepaskan daripada salah seorang pemain daripada Zeus. Leon berpusing-pusing dengan membawa UAZ ini. IC masih lagi belum mendedahkan posisi beliau. Dan kedudukan dia sebenarnya di kedudukan yang paling baik sekali di antara rakan-rakan yang lain. Tetapi jika dia nak larikan diri, dia yang paling susah. Oh, memang sangat-sangat susah dekat sini lah. Hai, macam mana sekarang ni? IC sekarang ni berada di hadapan Abrupt Slayer pula. IC memberikan informasi semula kepada rakan pasukannya. Sekurang-kurangnya berita baik adalah kedua-dua pasukan ni berada di dalam zon. Jadi tak perlu nak bergerak dengan terlalu cepat pada masa sekarang ni. Tetapi mereka perlu cari jalan jugalah. Sebab nanti takut pasukan-pasukan yang lain akan datang daripada arah yang berlainan. Takut mereka langgar compound ke apa ke. Ataupun nanti akan terkena sandwich lah nanti dengan pasukan-pasukan yang lain. Ya, betul tu. Kena sandwich tu bukan benda yang diingini oleh mana-mana pihak. Tapi Joker kita, ESL Joker, Abrupt Slayer ni hari yang pertama 10 weekend mereka begitu baik sekali gameplay dimainkan. Begitu bombastik sekali gameplay yang telah ditunjuk oleh mereka. 2 chicken tak silap saya untuk hari pertama. Betul. Tapi 2 hari yang seterusnya mereka tenggelam. Hilang tanpa berita. Itulah dia. Walaupun tenggelam tetapi sekarang ni berada di kedudukan nombor 12 di dalam carta dengan 208 markah. Sebenarnya agak okey lah untuk mereka. Untuk Abrupt Slayer yang sememangnya menunjukkan yang mereka betul-betul mahu masuk ke dalam Grand Final nanti. Inilah dia Team Secret yang sebenarnya mereka dah mencecah 201 markah di mana adalah nombor keramat lah 200 ke atas tu lah kan. Kalau boleh dapat tu rasa okey sedikit. Walau bagaimanapun nampaknya ada juga pengejaran daripada belakang. Jadi untuk masuk ke dalam Super Weekend yang keempat adalah juga objektif yang amat penting sekali untuk Team Secret sendiri. Yap, Team Secret dia perlu sebenarnya untuk dapatkan lebih lagi point lagi-lagi untuk yang terakhir ini. Dan jika dia boleh dapatkan lagi slot pergi ke Super Weekend pada minggu hadapan, itu merupakan berita yang begitu baik sekali untuk pasukan Secret. Walau bagaimanapun pasukan Konina Power Black White dia akan mula untuk gerak masuk ke bahagian dalam belatan yang seterusnya. Bigetron masih lagi sedang berada di luar tapi mereka telah pun mendahkan kedudukan mereka dengan melepas ketembakan terhadap pemain daripada pasukan Konina Power. Rob Dini akan ditembak daripada bahagian kanan beliau. Laksi yang sedang cuba untuk mendapatkan knockdown tersebut. Lasi saja untuk si Rob Dini tapi tak akan berjaya untuk dapatkan knockdown tersebut. Ryzen dan Zaxi kekal di kawasan ini sambil proning saja. Oh, so okay. Nampaknya awal juga ya dijatuhkan oleh zon biru nampaknya. Tak pasti mereka berada dekat mana terlebih apapun. Zon nampaknya masih lagi boleh berada di atas ataupun di bawah Rosso tu. Dan nampaknya Soke akan dihabiskan secara langsung oleh Ice. Dan Gonzo dalam keadaan bahaya. Oh, dijatuhkan pula oleh Zaxi. Yap, kali ini TSJ sekali lagi akan bertemu dengan pasukan RRQ juga di satu kawasan yang berbeza. Mereka telah pun kehilangan satu demi satu orang pemain mereka di tangan pasukan RRQ. RRQ kali ini adakah mereka nak menghancurkan impian pasukan TSJ untuk 2 pusingan, tetapi itulah dia Cosmos berjaya untuk dapatkan satu knockdown terlebih dahulu. Cosmos sekarang ini satu-satunya player yang masih lagi berdiri tapi tetap akan rata. 2 kali rata di tangan pasukan RRQ. TSJ pastinya mereka akan berasa sangat-sangat berang sekali. 2 kali mereka mati di tangan pasukan RRQ. Bukan itu saja, tetapi mereka disingkirkan di tempat yang sama macam tadi. Sama macam tadi. Deja vu terus untuk Secret Gen. Malang sekali untuk mereka. Dan nampaknya mereka hanya perlu pasrah sajalah buat masa sekarang ni. Terlebih Lord dijatuhkan oleh Suk di satu tempat yang berlainan. Itulah dia tembakan jarak jauh daripada Suk. Memberikan tekanan kepada pasukan pihak lawan dan pada masa yang sama zon biru akan memberikan tekanan kepada mereka juga. Jadi mereka perlu bergerak sekarang. Ya, Bigetron mereka dah ada 1 kill, mungkin cukup untuk mereka sekarang ini. Jadi teruskan perjalanan masuk ke bahagian belatan. RRQ akan ditemani pula oleh pasukan Navi. Tapi si Navi ada 2 pemain berdekatan dengan mereka. Allboy daripada jauh cuba untuk dapatkan Ernie. Dapatkan knockdown tersebut. Tembakan dia begitu mantap sekali. Dilepaskan daripada si Allboy. Tapi Allboy akan terpaksa untuk berhati-hati. Kerana kedudukannya pastinya telah pun diberitahu oleh si Ernie terhadap rakan-rakan yang lain. Informasi akan diberikan D2E dan Bia. Mereka telah pun
bertindak untuk terus bergerak masuk ke bahagian belakang. Mungkin Reeve akan berjaya terdapatkan si Axel terlebih dahulu, terus kill untuk pasukan Godsend. Oh, itulah dia betul-betul tekanan demi tekanan sekarang ni, dan Tixi sekarang ni macam mana dia nak bergerak ke depan. Dia perlu berhadapan dengan RRQ Athena, memberikan tekanan daripada Old Boy sekarang ni, dan RRQ Athena nampaknya salah satu ahli mereka sudah pun dihabiskan. Ernie namanya, dan itulah dia Trokis juga dijatuhkan oleh Lutz di satu tempat yang berlainan. Tapi bagi saya sebenarnya RRQ dengan gameplay yang berbeza, dengan taktikal yang berbeza diguna pakai oleh pasukan mereka dalam beberapa round ini, ianya telah pun membuatkan pasukan ini menjadi sangat-sangat kukuh untuk beberapa round yang dimainkan. Untuk hari inilah senang cerita, mereka begitu kukuh, mereka begitu konsisten. Tetapi sekarang ini mereka hilang pula si Ernie. 4 kill telah pun ada untuk pasukan mereka, jadi bagi saya mereka tak perlu untuk risau langsung daripada segi kill. Mereka dah boleh duduk diam, cari lagi compound yang mana-mana tempat compound yang terbaik, lalu camp saja. Itulah dia G9 sekarang ni, RRQ. Mereka bermain dengan 3 orang ahli saja. Malang sekali mereka kehilangan Ernie, dan senior hari ini langsung tidak bermain, Amy. Dan zone yang seterusnya akan dipertunjukkan kepada kita tidak lama lagi. Adakah akan berada dekat atas ataupun ditarik ke sebelah bawah? Tapi sebelum itu kita lihat Cari dapat dijatuhkan oleh Abeli juga. Dan Abeli, wow, kena bom dengan Heaven X. Ya, benda yang tak digini tapi Heaven. Oh, yang zone. mantap. Tapi Zeus akan berdepan dengan pasukan ASL. Satu bom tangan yang mantap daripada si Yol di bahagian kiri sekarang ini ke datangan pemain lawan tersebut. Tapi rakan yang lain telah pun sampai daripada bahagian belakang. Dia bersedia saja dengan menggunakan M762. Adakah dia akan cuba untuk membantu rakan-rakannya yang lain? Tidak. Sekarang ini tinggal dia sahaja yang tinggal. Satu-satunya pemain yang terselamat untuk pasukan daripada Zeus. Impor rata dengan sangat-sangat mantap sekali. Begitu kemas. Oh, sangat-sangat kemas, Amy. Sebab kita boleh lihat Abrupt Slayers mereka masih lagi mengekalkan keempat-empat ahli mereka. Dan cerita sikit pasal zone, Team Secret sebenarnya berada di dalam zone pada waktu sekarang ni. Tak perlu bergerak dengan banyak sangat. Dan itulah dia, Team Secret. Ada peluang yang cerah sekarang ni untuk mendapatkan winner-winner chicken dinner. Sama-sama untuk penyokong Team Secret. Letakkan di ruangan komen #Malaysia boleh untuk memberikan sokongan anda. Ya, Microboy. Rakannya Korpai berbagai belakang melihatkan sahaja pemain lawan daripada bahagian yang jauh, tapi Federal akan terus dihabiskan oleh si Old Boy. Tembakan yang mantap terus dihabiskan. Begitu baik sekali gameplay tunjukkan daripada pasukan Navi kali ini. Walaupun sebenarnya tadi mereka telah pun dijejaki oleh beberapa pemain pasukan musuh mereka, tetap juga mereka memperolehi 2 kill. Di dalam permainan kali ini 2 kill telah pun ada di tangan pasukan Navi. Mungkin disebabkan sekarang ini Circle berada berpihak terhadap pasukan mereka daripada awal tadi. Mereka dah tak terlampau risau sangat. Oh, betul tu. Tak perlu risau sangat. Jadi ada kemasukan mungkin yang cantik ke dalam circle. Tetapi apapun, zone sekarang ni masih lagi meringkumi. Atas dekat sebelah shooting range ada sikit. Dan dekat bawah dekat sebelah Rosok pun ada juga. Jadi circle masih boleh lari dekat atas ataupun dekat bawah. Jadi sememangnya sangat-sangat akan menjadi satu kesukaran lah kepada pasukan-pasukan yang bermain dekat sini. Tetapi kalau kita tengok dekat match stream, kebanyakan pasukan sebenarnya berada di sebelah Rosehawk. Yap, Rosehawk. Bigetron, kill di tangan mereka. PWAAA juga dah ada 1 kill. Walau bagaimanapun di pertengahan zone kita. Yang seterusnya, saya tak silap saya tadi ialah pasukan Secret. Dan akan ditemani oleh pasukan DA yang memang selalu ada berdekatan dengan pasukan Secret daripada awal game tadi. Tak tahu kenapa, mungkin rotation ataupun perjalanan mereka ataupun laluan rotation mereka ni sama. Kedua-dua squad ni nak lebih kurang sama. Bukannya sama fully, but lebih kurang sama. Tetapi team status menunjukkan Abrupt Slayers akan mempunyai kill yang paling terbanyak sekali ataupun poin paling terbanyak iaitu 5 poin. Itulah dia. Memang nampak persamaan dekat situ. Jadi sekarang ni bila bulatan berada dekat sebelah Rosehawk, kita nampaklah pasukan-pasukan mereka akan berpegang pada compound. Jadi game akan diperlahankan sedikit. Sehinggalah kita tengok zone kita yang seterusnya yang bakal dipertunjukkan kepada kita semua. Akan tetapi untuk DA Plus Digital Athletics betul-betul dekat seberang Team Secret. Inilah dia sahaja sangat-sangat mendeborkan siapa ataupun sebelah mana zone tu akan lari. Sekarang ni kita akan lihat dan zone masih lagi dekat tengah, Amy. Betul-betul masih lagi tak boleh nak teka dekat atas ataupun bawah. Ya, betul tu. Circle memang pandai sebenarnya mempermainkan hati kita. Mempermainkan perasaan kita sebab mereka masih lagi memberikan peluang. Bukan setakat peluang saja, memberikan harapan terhadap di antara Team Secret, DA ataupun pasukan yang sedang berada di seberang. Anda kata kalau ianya akan berada di seberang, yang sakit di bahagian bawah lah. Tapi kalau berada di bahagian Team Secret ataupun sebagainya, yang akan menjadi sakit ataupun dihianati ialah pasukan-pasukan yang berada di kawasan utara. Tapi Footballis, mereka sedang menerima cekanan demi tekanan sekarang ini. Tinggal hanya seorang pemain saja lagi yang terselamat, iaitu Selamat.
Tak pasti kenapa. Footballist mereka terus masuk ke dalam dan disingkirkan di tempat yang ke-14. Terus masuk ke dalam tempat berair ni. Padahal di sekeliling dia ada beberapa pasukan yang sedang memerhati. Nampaknya mungkin informasi tidak diambil cukup untuk mereka membuat keputusan yang betul dekat situ. Terlebih apa pun, sekarang ni DA akan memberikan tekanan kepada Navi pula yang berada di seberang sekarang ni. Dan Navi nampaknya akan cuba untuk mencari ruang untuk berkemah pada waktu sekarang ni. Terus masuk ke dalam, terus ke lobi. Itu yang terjadi terhadap pasukan Footballist sebentar tadi. Walau bagaimanapun, masih lagi akan berbaki 13 pasukan yang akan bermain. Ini merupakan minit yang ke-16, zon yang ke-4. Pasukan 4AM akan masuk dari bahagian belakang. Tadi mereka bertarung terlebih dahulu di antara satu sama lain. Tapi kali ini, pasukan 4AM masih lagi akan cuba juga untuk menjatuhkan pemain-pemain daripada pasukan Bigetron Red Aliens. Mereka seakan-akan seperti meletakkan dendam terhadap pemain ini daripada pasukan Bigetron ini. Daripada jauh, Laksi akan cuba untuk membalas kembali tembakan tersebut. Cuba untuk mendapatkan knockdown. Satu kill telah pun ada untuk pasukan mereka. Tetapi mereka masih lagi akan berhati-hati bermain. Mereka mungkin akan cuba untuk baling segala jenis bom asap yang ada, lalu melarikan diri masuk ke bahagian dalam belatan. Oh, tapi 4AM mereka nak langgar sekarang ini, Sok. Telah pun dihantar ke hadapan. Oh, itulah dia. Memang mereka nak menanggar sekarang ni dan dapat menghabiskan microbot secara langsung. Dan itulah dia, Laksi masih lagi bermain di pinggiran zone. Manakala untuk 4AM, mereka masih lagi berada dekat lower zone. Dan sekarang ni zone akan menutup ke atas mereka kalau mereka tidak bergerak. Ya, betul tu. Tapi kalau kita lihatkan sekarang ini, Zaxi telah pun dijatuhkan daripada jauh. Navi masih lagi akan berada dalam permainan. Mereka akan menjaga saja keberadaan ataupun kemarahan pemain-pemain daripada pasukan Bigetron. Tapi Bigetron, mereka akan didesak daripada dua arah. Zinhe telah pun memegang satu bom tangan. Akan cuba untuk dilemparkan terlebih dahulu. Dia akan masak terlebih dahulu bom tangan ini dengan sebaik-baik mungkin. Laksi depan sahaja. Terus jatuh si Laksi. Tinggal hanya dua pemain saja lagi terselamat untuk pasukan Bigetron. Saya dapat rasakan sekarang ini. Dan mereka akan cuba juga untuk mendapatkan pemain-pemain daripada pasukan Bigetron. Zaxi masih lagi jatuh di bahagian bawah. Tetapi pasukan Navi akan cuba untuk mengganggu pasukan 4AM. Mereka mungkin dah dapat Zinhe sebentar tadi. Dan Sok juga telah dijatuhkan oleh si Meiko. Mungkin pasukan 4AM juga akan berada dalam keadaan bermasalah. Bigetron 4AM mereka menghadapi masalah lebih kurang sama. Oh, mungkin boleh dapat lagi satu dekat situ. Meiko masih lagi mencari duri dalam daging, menembak daripada jauh daripada belakang. Dan itulah dia, 4AM kehilangan satu ahli mereka. Dan pada masa yang sama, Zinhe sedang meminta bantuan daripada rakan pasukannya. Navi akan datang untuk mencari di manakah musuh-musuhnya yang lain. Rupanya ada lagi satu ahli pasukan BTR dekat belakang pokok dekat situ. Terlebih mereka tidak tahu beliau berada dekat situ. Dan sekarang ini Tixi nampak dekat depan. Balingan bom yang akan dilakukan oleh Tixi. Sekarang dia akan sempat nak kena dekat situ. Terlebih nampaknya tidak sempat. Dan 4AM salah satunya akan dapat melarikan diri. So, Tixi ditembak daripada belakang. Ya, mereka tak sedar sebenarnya Sven masih lagi berdiri dalam permainan kita sekarang ini. Navi, dua orang pemain telah dijatuhkan oleh Sven berseorangan saja, tapi akan datang bantuan daripada bahagian belakang. Tembakan dilepaskan Sven, tapi Sven akan jatuh juga di sini. Dia telah mencuba sedaya upaya dan dia mungkin akan dapat clutch bentar tadi. Walau bagaimanapun Hasaki lambat sedikit. Hasaki akan mula untuk berikan bantuan daripada belakang. Dia akan baling satu bom tangan terlebih dahulu, tapi daripada jauh Old Boy sedang memberikan desakan rupa-rupanya terhadap si Hasaki. Itulah dia. Dan zone nampaknya semakin lama semakin lari. Dan zone sebenarnya kalau kita tengok dengan match, Trisura pun lari ke sebelah atas, ke sebelah utara sekarang ni. Dan Rosok tidak akan menjadi medan zone selepas ini. Dan itulah dia, Hasaki sekarang ni cuba untuk mencari jalan masuk ke dalam zone. Terus Navi masih lagi mahu mencari di manakah Nova, di manakah 4AM sekarang ni. 4AM sekarang ni, Hasaki satu sudah pun dihabiskan secara langsung dekat sini. Dan adakah mereka boleh melarikan diri? Hasaki sekarang ni cuba untuk mencari jalan terus zone, akan memberikan tekanannya. Ya, itu merupakan satu masalah yang begitu besar sekali untuk pasukan 4AM. Kerana mereka hanya tinggal seorang pemain saja lagi yang berbaki. Dan kalau kita lihatkan, bulatan telah pun mula untuk memihak terhadap kawasan utara. Dan itu akan memberikan begitu banyak masalah terhadap pasukan-pasukan yang sedang berada di kawasan bawah ini. Tapi pasukan Navi akan mula masuk dari bahagian bawah. Pasukan Team Secret akan melihat saja pemain lawan tersebut cuba untuk bergerak masuk ke dalam. Tapi Ryzen akan menerima damage yang begitu banyak sekali daripada zone biru. Dan first aid kit akan mungkin tempat untuk digunakan pakai. Oh, sempat untuk masuk ke dalam air sekarang ni. Dan sekarang ni mereka perlu berenang ke seberang. Adakah boleh sempat selamat dekat situ terlebih? Banyak mata yang memandang, banyak mata yang melihat. Itulah dia, 4AM disingkirkan di tempat yang ke-13. Navi pula dalam keadaan yang tidak selesa di dalam air. Tapi Rack telah pun dijatuhkan daripada satu arah yang berbeza. Bigetron telah pun jatuh di tangan zone biru saja. Dan mereka akan jatuh di tempat yang ke-12. Team Secret masih lagi ada peluang untuk bergerak masuk ke dalam belatan dengan selamat. Tapi Matik akan bermain dengan sangat-sangat berhati-hati. Dia akan duduk saja dalam kenderaan. Tetapi yang menjadi persoalannya ialah, dia boleh tembak tak kalau duduk dalam seat ni seterusnya?
Tapi mana boleh, mana boleh. Itulah dia. Jadi Matic nampaknya dia kembali untuk berenang ke seberang, tetapi adakah sempat dan selamat dekat situ. Matoy sekarang ni Team Secret masih lagi kekal dengan keempat kali mereka. Tetapi Team Secret mereka tidak mempunyai circle pada waktu sekarang ni. Ya betul tu, tapi Team Secret mereka akan desak, mereka akan diberikan tekanan daripada kiri, kanan, depan, belakang. Terlalu banyak skuad sekarang ini sedang berada di persekitaran mereka, tapi Selim menerima damage yang begitu banyak sekali. Tapi zone biru juga akan mula untuk menekan mereka dari kiri juga. Ada tembakan dari kanan, ada Team Secret. Pasukan DA mereka dalam keadaan paling berbahaya sekali. White akan menjatuhkan Race terlebih dahulu. Matic telah pun dihabiskan. Navi dikeluarkan, tapi high shot dia akan berjaya untuk dapatkan Selim. Tembakan dia mantap. Pemain-pemain daripada Team Secret mereka telah mencuba untuk membina satu laluan masuk kepada belatan kita yang seterusnya, tetapi zone yang seterusnya akan menarik ke kawasan mana. Seorang pemain Team Secret telah pun jatuh. Tembakan daripada jauh. Reef telah pun dijatuhkan oleh si Yohai, tapi Rex juga telah pun dijatuhkan sekarang daripada jauh oleh si Golden. Zone biru menghabiskan pemain-pemain pasukan PWAAA, tetapi zone ianya akan pergi ke kawasan yang paling menyedihkan dan paling menyakitkan hati. Itulah dia betul. Emi itu sangat-sangat sakit hati sebab sekarang ni boleh balik bom. Boleh dalam air boleh balik bom. Ya boleh Emi. Memang boleh dilakukan. Dia boleh duduk dalam kenderaan, dia boleh balik bom daripada situ, tetapi dia perlu ingat yang nafas masih lagi ditahan. Dan Team Secret sekarang ni nampaknya akan dijatuhkan. Matoy dijatuhkan oleh Solus dan Aishah juga dijatuhkan oleh Solus juga. Yep. Oh, boleh tembak betul. Boleh tembak juga. Boleh Emi, boleh balik bom, boleh tembak, boleh gunakan kelengkapan dekat situ. Ya memang paling menarik sekali lah gameplay yang ditunjukkan oleh pasukan Konina Power dan juga pasukan Navi sebentar tadi. Mereka hanya perlu untuk ada first aid kit yang begitu banyak saja. Tetapi pasukan ESL daripada salah seorang pemain mereka, Leon, akan cuba untuk naik ke kawasan darat. Tapi adakah pasukan Godson? Oh, Godson ada lagi. Ya, dan sekarang ni yang berada dekat seberang sekarang ni adalah RRQ Athena yang berada dekat seberang dengan selamatnya. Sekarang ni cabaran untuk pasukan-pasukan yang berada di atas Rose House sekarang ni. Dan kita boleh lihat yang DRS Gaming akan disingkirkan di tempat yang ke-8 pula. Ya betul, inilah benda yang jarang sekali untuk dilihat. Lagi-lagi baling bom dalam air, tembak dengan menggunakan tembak dalam air. Jarang sekali benda ini berlaku, tetapi yang telah ditunjukkan oleh pemain daripada pasukan Konina Power masih lagi belum dicari oleh mana-mana pihak yang lain. Kenderaan tersebut pun belum lagi meletup dan hanya perlu untuk mendapatkan fasilitas yang begitu banyak saja untuk kekal selamat dalam permainan kita. Tapi kalau kita lihatkan sekarang ini 7 skuad masih lagi berbaki dalam bulatan yang kecil. Inilah dia zone yang paling menyakitkan di dalam PMGC. Oh, zone betul, saya setuju tu. Yang ni dalam PMGC adalah salah satu zone yang sangat-sangat sakit. Mungkin yang paling menyakitkan hati yang kita pernah tengok setakat ini. Terus Yohai masih lagi bertahan dan sekarang ni Yohai sudah pun memulakan healing game beliau. Pada masa yang sama, zone akan memberikan tekanan kepada yang luar dan Yohai malah sekali akan dihabiskan. Itulah dia, dan RRQ Athena juga diratakan nampaknya. Ya betul tu, Yohai diratakan ataupun dibunuh daripada dalam kenderaan tu. Konina yang dapatkan dia tadi. Mungkin kalau dia nak bergerak tadi, dia telah pun dilihat daripada jauh, tapi tidak mengapa. 5 skuad berbaki sekarang kalau kita dapat lihatkan bersama-sama dan zone yang seterusnya masih lagi belum dibuka. Godson masih lagi ada 2 orang pemain. Alpha ada 3 pemain. Pasukan Loop sekarang ada 2 pemain dan kalau kita dapat lihatkan bersama-sama. 1 lawan 1 lawan 1 lawan 2 lawan 3. Di antara ke-5 skuad yang ada. Cuma di dalam zone yang seterusnya, dalam bulatan yang seterusnya, kemana ke arah yang akan ditujui oleh bulatan ini? Adakah ianya akan bergerak kawasan air? Anda kata bergerak kawasan air, itu bermakna tempat yang terbaik ataupun pasukan yang paling terbaik ialah pasukan Konina Power. Oh, tetapi sekarang ni Golden akan membaling bom ke seberang. Adakah boleh kena dan merata ke atas Leon. Abrupt Slayers disingkirkan di tempat yang ke-5 pula. Sekarang ni hanya 3-4 pasukan dan 7 lagi pemain yang sedang bertanding untuk winner-winner chicken dinner di dalam irregular map kita yang terakhir pada hari ini. Ya betul-betul, bukan dalam akhir kali ini. Terpaksalah Konina Power. Black White daripada tadi dia dah macam ikan dah. Dia duduk dalam air je, dia tak keluar langsung. Dah macam ikan. Saya tak tahu berapa banyak first aid kit dia ada, berapa banyak bandage dia ada, tetapi dia tetap selamat dengan sebaik-baik mungkin di dalam air tersebut. Dan sekarang ini adalah masa untuk beliau keluar daripada air tersebut untuk melihat pasukan-pasukan yang lain, di mana Trophy masih lagi akan berada di persekitaran. Di kawasan kiri juga kita dapat lihatkan sekali lagi Black White. Konina Power, dia betul-betul ikan dalam air itu. Dia dapatkan kill, dia dapatkan kedua-dua pemain. Mungkin daripada pasukan Loop tidak dapat satu saja, tetapi kedudukan yang terbaik tersebut telah mengakibatkan dia berjaya untuk mendapatkan lebih daripada 3 ke 4 kill tadi. Tak silap saya lah. Betul tu, memang tak sangka apa yang dia lakukan dekat situ. Memang sangat-sangat lama dia bertahan. Dan pada masa yang sama dia dapat banyak kill daripada apa yang dia lakukan dekat situ. Dan Navy nampaknya cuba
cuba untuk mendapatkan Black White. Black White akan memunculkan diri tak lama lagi. Balingan bom dengan sini. Boom! Keluar je dekat darat. Terus diratakan di tempat yang keempat. Ya, betul tu. Benda yang tak dapat untuk dielakkan langsung. Dia baru saja tiba. Terus diletupkan dengan begitu saja. Sekarang ini meninggalkan 3 squad saja lagi yang berbaki. Pasukan Loop eSports, pasukan Alpha 7 dan yang terakhir kita ada Godson dengan 137 mata. Mereka akan cuba untuk berenang ke kiri. Dia mungkin ambil loot saja terlebih dahulu tapi ada bom tangan akan dilemparkan terlebih dahulu daripada pemain pasukan Alpha 7 cuba untuk mendapatkan Golden. Tapi Golden, anda kata kalau dia tak perasan ada seorang pemain yang ada dalam air ini iaitu pemain Godson tu, mungkin dia akan mati dan dia akan di backstab dengan begitu mudah saja. Betul tu, ada kebarangkalian dekat situ dan sekarang ni memang dia ahli yang terakhir untuk pasukannya. Memang kalau dia ditembak daripada belakang dengan mudah je akan diratakan. Dari itu ada Godson. Dia habiskan secara langsung dekat situ. Kini tinggal 2 pasukan saja dan winner chicken dinner kepada A7 eSports. Ya, A7 eSports. Permainan yang baik ditujukan oleh pasukan mereka tetapi yang sangat-sangat menarik saya rasa hari ini ialah Konina Power Black White. Oh, itu memang. Sebenarnya dekat PMWL kita pernah tengok ada satu pasukan tu, saya tak ingat yang mana, pun ada buat sesuatu yang lebih kurang. Tapi yang ni yang lagi lama, lagi banyak kill. Ya, betul tu. Ini lagi lama, dia betul-betul macam ikan tadi sebab damage yang diperolehi ialah 5% je. Betul. Jadi kalau dia ada 5% kill ke dia ada banyak bandage, tak ada masalah. Dan dia memang duduk saja dalam tu dah macam dalam aquarium saja. Dia tengok je orang kat luar. Oh, ada kill. Ada orang. Tembak je lah. Jap, ada satu tim kat depan baling bom. Lepas tu tak ada pasukan yang betul-betul boleh tembak dia sebab kalau nak tembak dia kena ke depan sikit, kena tengok ke bawah. Lepas tu akan dedahkan diri dia lah. Dia tak nampak sebenarnya dalam air. Kita tak boleh tengok daripada luar. Lagi-lagi kalau kita pakai phone, nak tengok dalam air memang tak visible langsung. Tu tak nampak tu satu. Kalau dia tahu pun agak-agak dekat situ, tapi nak munculkan diri untuk tembak, orang dekat seberapa kan, tembak dulu. Tu yang betul-betul paling menarik lah, saya rasa ini paling menarik lah. Circle yang paling menarik sekali dalam air. Betul. Ya, dalam air tu dan saya rasa Black and White seakan-akan seperti dah berlatih dah duduk dalam air tu. Itulah. Macam dah tahu dah apa yang perlu dibuat. Dia dah tahu dah dalam air pun kita boleh tembak walaupun dia dah melanggar hukum fizik kat situ, baling bom pun selamba je. Tetapi still gameplay yang terbaik ditujukan daripada pemain yang bernama Black White tadi. Baling bom lah, lepas tu gunakan bandage lah, semua hukum fizik apa yang belajar dekat sekolah tu, buku tu boleh buang. Boleh buang langsung memang rosak. Unik lah, rosak terus lah. Tapi masa dia naik tu ngam-ngam, diorang pun tahu, akhirnya dia muncul baling bom tu pun cantik, pup terus rata. Tapi dia dah buat sehabis baik. Dia buat sehabis baik. Banyak kill yang dia dapat sebenarnya. Terlampau banyak kill. Dia dapat yang sangat-sangat banyak kill yang telah pun diperolehi oleh pasukan beliau. Gameplay yang menarik dan tertarik sekali dapat dilihatkan. Tapi kalau boleh katakan hari ini ialah hari yang bagus juga untuk beberapa squad. Macam Bigetron, kita tak boleh nak cakap apa dah. Mereka memang sangat-sangat konsisten. Tetapi sebelum kita tamatkan permainan kita ataupun tamatkan secara langsung kita pada hari ini, kita akan bersama-sama dengan Rex. Kita untuk akan interview dia. Kita tanya, bang sihat tak bang? Abang sihat tak bang? Oh macam tu Kita tanya dia, abang dah makan belum? Itulah dia sebab penting makan tu. Terlebih ini ada Rex. Apa khabar Rex? Hai Rex. Hai. Sihat ke Rex? Dah makan belum? Alhamdulillah. Dah makan dah tadi. Nak tanya soalan basic. Malah nak tanya pasal game sangat sebab kita tahu mereka macam dah. Kata apa, mungkin stres, mungkin ada yang tak apa. Tapi aku rasa hari ni korang agak baik lah bermain dengan okey dan sangat-sangat baik. Tak ada terlampau teruk dan tak ada terlampau baik tapi still korang konsisten untuk berapa match. So hari ni macam mana? Macam mana korang semalam gameplay ditunjukkan 2-2. Tapi hari ni pun korang guna taktikal yang sama. Korang rasa taktikal ni akan diguna pakai sampai akhir liga ke? Kita orang guna kita orang guna match tu sebagai untuk learn proses. So if dia tak jadi kita try cara lain. So yang split tu adalah macam kita orang try dalam league. So dalam grand final tu kita orang akan main cara lain pula. Menarik. Tapi saya nak tanya jugalah, kenapa gunakan PMGC ni sebagai tempat bereksperimentasi? Tak rasa tu risiko ke? Kita orang kalau kita tak buat split tutu ni dekat dalam world stage, kita orang pernah buat kat PMPL dan kita orang berjaya. Kita orang cuba adapt juga split tutu juga dekat world stage juga. So sampai bila kita nak boleh buat kat world stage kalau kita tak buat kat world stage kan. So kita orang try juga untuk minimize mistake kita orang masing-masing lah.
jadi Rex untuk soalan yang terakhir. Saya pun tak tahu dah tajuk Rex apa. Banyak sangat sebab soalan kalau tentang in-game rasanya macam saya rasa macam tak diperlukan. Jadi saya rasa tak payah soalan. Rex, apakah Rex rasa untuk prestasi Team Secret untuk minggu ni dan kata-kata terakhir untuk peminat selepas tu? So, kita minta maaf sebab mestilah ada yang kecewa dengan kita punya result, but kita orang still ada peluang untuk buktikan next week dan grand final. So kita orang takkan give up and kita akan still juga try hard untuk get the best placement for overall standing. So doesn't mean kita orang sekarang kat bawah kita orang dah give up dah. Kita orang akan try juga untuk next week dan grand final. So thank you yang mana support kita orang. Thank you yang faham kita orang. Even korang nampak luar game, korang tak tahu dalam game macam ni. Even ada juga peminat yang consider pasal benda tu. So thank you yang mana cuba untuk consider kita orang sebagai player. So thank you sebab still support kita orang even kita orang menang ataupun kalah. And thank you so much for Team Secret and for our sponsor Maxis and Corsair as well. So thank you so much. Okay. Jadi terima kasih, mantaplah. Terima kasih Rex kerana sudi berbicara dengan kami. Jadi itulah dia kata-kata daripada Rex sendiri. Wow, split tutu tu eksperimentasi satu informasi yang menarik sebenarnya. So banyak orang tertanya pasal benda tu. Jadi kita dah dapat jawapan lah. Kita dapat jawapan lah. Kita tanya terus. Saya sebenarnya malah nak tanya-tanya sangat benda yang sebegitu rupa kan sebab tapi itulah dia kan. Mereka telah pun cuba sedaya upaya. Kalau boleh kita cuba untuk mengelakkan mereka daripada lebih stres sebab ada satu lagi minggu untuk akan mereka mainkan nanti. Kita harapkan mereka akan buat yang terbaik saja dan permainan mereka pada waktu yang akan datang. Tapi itu adalah Team Secret di tempat ke-9 dengan 4 mata kali ini. Mereka ada 2 kill point dan 2 placement point. Dan Secret Jin sekali lagi dengan 0 mata. Itulah dia. Diratakan di tempat yang ke-16 lagi sekali. Tetapi untuk zone ni memang agak scam lah boleh dikatakan sebenarnya. Bagi harapan palsu, macam kono-kono boleh turun dekat bawah, lepas tu naik pula dekat atas. Jadi memang susah lah sebab kebanyakan pasukan berada dekat sebelah Ross Hall. Jadi memang sangat-sangat susah lah tu. Betul tu. Tapi hari ini sebab ialah hari yang terakhir untuk Secloud, saya rasa Secloud yang akan memberikan penutup kita untuk secara langsung bagi PMGC. Saya tiba-tiba rasa sebab pula bila kata hari ini hari terakhir saya untuk PMGC untuk musim ni. Diharapkan ada lagi kita berjumpa pada musim-musim depan. Tetapi itulah dia. Daripada saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua penonton dekat luar sana. Terima kasih kerana menyokong show kami ni. Terima kasih kerana menyokong pasukan daripada Malaysia Team Secret. Terima kasih kerana menyokong bakat-bakat tempatan kita, caster-caster kita semua. Terima kasih kerana terus memberikan sokongan anda. #Malaysia boleh selalu. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan produksi di belakang tabir. Peace kepada Iqbal yang membantu kita untuk hari-hari. Dan kita ada Zack dekat belakang juga. Dan adalah nama-nama tapi ada yang ada dekat sini, ada yang tak adalah. Tapi terima kasih kepada mereka yang berusaha di belakang tabir. Dan terima kasih kepada PUBG Mobile kerana memberikan peluang ni kepada kita semua untuk melihat aksi-aksi yang menarik dan juga peluang ni untuk kita membawa nama Malaysia dan juga suara Malaysia di pesada dunia. Dan terima kasih kepada Amy kerana cast dengan saya pada hari ini. Terima kasih kepada Kontra, terima kasih kepada Cucu yang pernah juga bersama dengan saya pada hari-hari sebelum ni juga. Ya, mantap. Jangan nangis, jangan nangis Mi, jangan nangis. Saya patut nangis saja. Saya sebab. Jadi itulah dia kata-kata yang sangat-sangat manis daripada Secloud sebentar tadi. Kita akan sasa memberikan dorongan yang terbaik, memberikan support yang terbaik terhadap Cheat Cloud kita. Itu saja untuk PUBG Mobile Global Championship untuk hari ini, di mana ini merupakan penutup bagi sebuah weekend yang ketiga. Minggu depan kita akan mulakan dengan weekday dan ianya akan bermula pada hari Selasa. Jadi itu saja untuk hari ini. Saya rasa saya akan tutupkan secara langsung saya dengan ucapan Assalamualaikum, salam sejahtera dan jumpa anda semua pada minggu akan datang. Any team's happy with it, but obviously Alpha 7 are delighted with it. But anyone that took that gamble, all teams will always say it's a lot harder to get to the north than to be in the south. So, which is why obviously why you got to think, okay, who would have committed to it? But
But at the time when it shrank and shifted, the only team that could possibly have done anything was DA, because they were in Sunken City, but they had no vehicles there. So they would have had to have gone over into the blue, deep around, and there was no way they could do it. So they instead chose to say, you know what, we're going to stick on the coastline and we're going to shoot as many people as we can because we know we'll never make it. Just put the car in the water and stay there, which is what most teams are trying to do. There's the play. Like, it happens so often. It reminds me of like EMEA League at one point. There was a player that was in the car and just naded a team on the coastal line and got a squad wipe from that. Is it? Oh, we didn't get it. We didn't get G9. How dare you abandon your ship? We didn't get G9 getting decimated. There you go. There you go. Hops out the car. Easy. That's the first time I've ever seen that happen. Like, I didn't even know you could actually spot players from that angle. And then he just went for the flush also. And after they decided to make it on foot, that nade from Navy though, that was great. So perfectly cooked. Look at that. That you could like. That is literally perfection going into this one. And of course, Alpha 7. Like, we got the man advantage. We know where the last players remaining. We're gonna go for the full send it push to take that win. They do it. Absolutely awesome. Credit to Kayovsky as well. I mean, we saw him having the frags he did and being #1 overall from that match. I mean, he hurt his hand yesterday, and he's back playing with a bandage on it, and he still comes out and puts up numbers for his team. Yeah, absolutely. They certainly delivered. They needed it because obviously they dropped down to 6th place at one point, so they needed the points there to just reaffirm their position in that top 8. We talked about how much money is involved in there. We are, of course, now heading towards the final week. And that cutoff is going to be, oh, my word. It's going to be really critical. League play, yeah, Tuesday, Wednesday league play is going to be dirty. It's going to be very dirty indeed, but we take a look at the end of today at least. We still have some admin work to do before we can send things off and get ready for our next week of league play. We're going to take a look at the results over the course of today, and we did have Power AAA KPS get 2 chicken dinners across today. Double win going up for them. Really strong performance. No triple though, unfortunately. No triple. Hey, double is still really good. Come on, we got to give it to them. Is that maybe the lowest damage win? I mean, I remember the I think we had lower. Yeah, we had way lower than that. Point. Like there was definitely a low one, but it was actually loops on the Kendi. They stood on a compound and they almost never fought the entire time, and they had really low damage. No, the one you're thinking of is they smashed everyone. No, that was a low. I'm pretty sure we're gonna have to recheck that one. Yeah, they killed a lot of children. Let's lose one. That was Vikendi as well. That was another one. Yeah, also. We'll have to check that. But anyway, there's been, I mean, there's no been, we said it yesterday, right? There's not been any of those massive kill games, those 17, 20 kill games, which, you know, I said at the start of the Global Championships, it's very rare that you get teams get more than 15 kills, and then we had like non-stop. So I was like, you know what? I don't know what I'm on about, but we've finally gone back to normality, it seems. To be fair, in the first game, right, we did have like Bigetron pick up a lot of kills as well. They just didn't like finish the game and win it, but you're very right. We haven't had those like 20 kill games in a while. So now, you know what time it is? We always go to this. It's going to be very hard to guess. Who is the best team of today, and what amount of points do they score? I mean, I'm actually curious. No, hold on. I'm curious. Is there a way we can bring John out and Blank into this and make them predict? Oh. What do you think we're so bad at predicting? Didn't look at his information. Since they were just getting wired up, I don't know. Not sure? I'm being told we can do it. I'm getting the thumbs up from John, so. So John and Blank, can you guys hear me? Yes. No, hello. Look, he's got a spreadsheet in front of him. Okay, John, you're taking turn out your of this. spreadsheet off. This is the Turn the cheats off. Turn the cheats off, yes. As a question, what am I predicting? To be fair, they were getting mic'd up. Okay. So you're predicting the best performing team today and how many points they got? I'm going to say RRQ with 61 points. Ooh. I'm going to go the other way. I think... So okay, it's between Konina Power and Bigetron for me. Okay. I think it's one of the two. Yeah. Hey, if he wants to be wrong, let him be wrong. But I'm gonna go with Bigetron. Actually, I think Bigetron had some pretty strong performances over the day. And points? That's where I'm going. You have to give me points value. That's part of the game. All right. This is something I'm not practiced in. 42. 42 is the best amount of points when you have Power AAA with 30 minimum because they got 2 chicken dinners. I'm going Bigetron with 72.
72. Max? Damn, okay, well, I'm going to go with Power Triple 8 though, because I think everyone forgot they got a double win. No, no, I haven't. But I'm going to go with Power Triple 8, and I'm going to say they got himself 65. Okay, well, hopefully y'all at home have been writing down these results, because I've already forgotten them completely. But let's take a look at our top performing team and the amount of points they got in the day, and it will be indeed Bigetron at 71. So close. Hey, I got the team. 1 point off again. 1 point off. Did Max predict the right points, though? I said 65. No, I Max, said you should have 70. taken that. If you think I got the right numbers, you're wrong already. Take it away from me. I'm claiming victory. But I mean, it's you said it yourself, right? They've not had the win, but boy, have they been getting the kills and the placements. And I think going into the 4th game, they'd had top 3 in every game up until that point. So yeah, big performance. And again, Vikendi, you know, and we talked about it. The thing with Bigetron is, even when they don't have 4 alive, they still get the placements. They still pop off. They still get results. I mean, today, I don't want to put anyone on the spot here, but I feel bad for Microboy. I got the impression today specifically, he's always been getting knocked first. I feel bad for you, Microboy. Hopefully the next day will be a little bit better. I feel like that's kind of my fault, actually. Yeah. Because I talked to this fan, and I was like, the other day, on day 1, I was like, can you just rub his shoulders for me? Just get him, you know, back into the... I rubbed off on him. Ever since then, it's been pretty bad. So, my apologies. Am I still on? I think I am. You are. Oh, yes, you are. I just want to point out on the predictions that no one mentioned Team Secret, who got 1st, 2nd, and 3rd today. Their first place was 12 kills, 10 kills on the 2nd place. Well, I mean, it was time to step up. They've had a pretty poggers day. Yeah. A poggers day. Poggers day for Southeast Asia all around, which we kind of suspected. I wonder how close they are to that super mission. Because they were like but they were halfway, right? So they needed like 150 kills today, but they've had such big results in like top 3s non-stop. Yes. Apart from the last game in the Yes. Americas. Yes. Indeed. We will find out I later agree. with the social media. Yeah, I was going to say, we're not going to find out right now. Don't put the production crew on the spot like that. Let's take a look at the overall standings now, get an idea of where all the teams do stand after 3 weeks now of league play, whether or not they played in all 3. We can maybe turn Blake and John's mics off. We're ready to hear them. We'll talk to them a little bit later. We're very important. We will still be forever. They're excited. Really The great round table overall hasn't rankings started here, yet. actually. Bigetron right at the top, 476 points. Wow, what a lead from them. You know, John, how are you really feeling about this overall ranking? I'm feeling good. 476 is my 82nd favorite number, so that's in fact pretty great for me to see that at the top there. Yeah, Foreign still blazing the way in 2nd place. 3rd place still a little bit behind in 420 points behind there. The chasers not quite there yet, John. Hey man, it's 100 more Spartans than they needed. Yeah. 1 point between 4th, 5th, and 6th. Hi, Demon. Hello. I'm still here. Yeah, 1 point. That's incredible. That's probably quite a lot of money between 4th and 6th without looking at the exact figures, which Jason probably has in front of him. I could tell you. That's quite a drop-off for... 50K. I won't. 50K no, it's 30K difference. 30K. For 1 20K. point. Oh, that's going to be juicy next week, isn't it? Like literally on the final game on our last Super Weekend, it could come down to like 1 kill, can come down to like just that 1 extra positioning point. It might just make the difference into this. Do you know So it's how going to be a pretty tight one. 8 Ts you could buy with $50,000? A lot. A lot. A lot. We'll have none, Jason. Hey. Sorry. Hey, I see one on the table. Bodyguards aren't looking. Taking a look at the 2nd page now, we can see Alpha 7. Well, they still have fallen off the 1st page, but they are only in 9th at the moment. Football has unfortunately fallen down. And yeah, like we were talking about before, Demon, Godsake could have passed Bluebees, and they in fact have. My word. I'd love to know how many points they got in those last 3 games when they finally stepped up from Miramar onwards, because they needed that. And we were obviously the talk was all about whether Na'Vi were going to push on. Didn't happen. It is instead Godsent that got up there. They're doing something with water over there. They were fighting with the bottle. Please turn our mics off, because we are just children. But the big thing here is Nova XQF stayed in 11th place. They didn't get surpassed, so obviously now have a chance of coming back in to Super Weekend 4. Gentlemen, you know, we need to have a conversation here. You're grounded. You guys are grounded. Shut your mouth. All right, last page, like I said, Demon, A1 Esports, unfortunately not playing in the Super Weekend. They have fallen off the top 16, so have Execute. And Na'Vi, after their stellar performance when it came into yesterday, have not really gained much of anything today, unfortunately. I mean, Na'Vi and Godsent were like at a similar position at the start of the day, and like, we were like, you know what?
Na'Vi, like, they might be able to overtake it, but like, no, Godsend just ran away with the prize and put himself and locked himself in a really good spot in top 16. So I'm surprised that Na'Vi weren't able to really keep up with Godsend going into this. I have to take responsibility for this, I think, of asking for that was your idea. To be fair, I asked for them to be closed as well. But I think now it's actually a perfect time to keep their mics open because Max, we've had a contest going on this entire week, right? It's the meme contest, and we have our champions. Got our top 3 champions for the meme contest, of course. You know, we're going to have a Blank, you know, he likes haha at memes from time to time also, so he's probably going to be joining on the meme. I like some ha-has. Yeah, I like myself some ha-has. Oh, yes, very good. Yes, so you're going to have some juicy UC for all you beautiful people at home if you did enter for the meme contest. But even though the meme contest is over, if you won, let's add an asterisk there. If you entered, you don't get UC. Yeah, you had to have won. It's not because the competition is over. Still put some memes. Make the world a better place with memes. Because without memes, humanity would be in ruins right now. We all know that. It's true. Okay, so we're going to be starting off with our 3rd position meme coming on through. So it's going to be popping up on our screen in just a few seconds, hopefully. Look at that. Absolutely fantastic. We're going to be jumping on through and seeing who's going to be taking our number 3 position for the meme contest. And it's going to be by your boy on Twitter, Ajator. I tried to train myself to say that Twitter tag, but I still cannot say it. I'm really sorry. AJ0Taduru. AJ's doctor. Thank you very much for your submission going into this contest. And of course, you know, this is a... No, of course, going into this one, this was a game when you had one player, for argument, that was remaining and shooting everyone all around him. And this feels like me in real life, you know, trying to make sure that no issues get at me. Feels bad. My question is, did it make Blank go, haha? Feels bad. Did it get... Yeah, Blank. How much ha-has on the ha-ha meter? How many ha-has out of 5? We get a solid... I'm going to give this a solid 3.5 out of 5 ha-has. All right, 3.5. It was a solid... Look, I'm not going to lie, that game did really make me laugh when I watched it. And I'm glad that it was used. Sook basically just hanging on, just like me, from day to day, with so many things around me, just assaulting me on the regular basis. So we're going to be now heading on over to our 2nd meme of the competition. That's going to be taking some UC. It's a Drake format. It's a famous format. You're going to have Micro Boy in the bottom right position. We're talking a lot about, you know, stretching your legs out. If you do that, I'm scared you're going to go through the wall, my friend, so you might be a little bit careful about that one. But we got people playing in beds and everything. It's a power pose. Gonna get this game done. This is a tense one. Like, that's how they were feeling going down the road on that Miramar game. But overall, so no, it's a Drake format. You know, of course, when you do memes, you steal formats. That's what you do. If you're not a thief, you're not good at making memes. So that takes a nice 2nd position for yourself. So GG, well played to you. Thank you for your submission. But now it is time. Who's going to be the meme king? Well, you didn't ask Blank how many ha-has. Okay, no, wait, John. He's part of this. No. I was just saying that Max is supposed to be the judge of this, and he's yeah, but I like having some input from my... He's delegating. I'm delegating, exactly. Okay, that's what the meme emperor does. He delegates. I'm gonna go against the grain here. Say that the 2nd place meme is only a solid 3 out of 5 ha-has. I think that's a little bit less rated. That's what he asked me on my opinion. Disgusting. That's a 3.75 ha-has out of 5 right there. That's a solid. Let's take an average, 3.25. Wait, that's not the average. Now we're going to be heading on over to our number 1 meme. Who won? Of course, you know, I mentioned at the start, if you guys listen, I said if there's an anime in there, you're probably going to be winning. We got ourselves anime in there. Of course, you know, when your normal games, when you're just going down like that in the shack and you chuck a random grenade, you go down, you see that grey screen, but you're lucky. Did he win the art contest as well? No. I thought we've had his name, actually. I remember seeing this Twitter tag. But you know what? This person actually submitted, I counted 9 memes. And this is exactly what memers do. You post a lot of crappy content and there'll be one meme that comes out. Just like throw it against the wall and one will stick. Exactly, and that's exactly what this one made me go 4.5 ha-has out of ha-has. Yeah, I was going to agree. 4.5 ha-has out of 5. There is still opportunity for a 5 ha-has on the card. Keep sending memes in. You might not get that juicy UC, but we might feature you on the show. You never know. It's funny that you say that, Blank, because I actually think we have a video that might be 5 out of 5 ha-has. Can we take a look at this? It's time to go even further beyond. Yeah. Oh God. He wasn't ready for that, was he?
The best part about that video, what you don't see, is Blank on the telestrator drawing the Super Saiyan hair on and the energy around him as well. I think we have actually a picture of that that we didn't put into the show. The only reason it looks so weird is because there's telestration on top of it. It's meant to have visual representation in the background. You guys just don't understand my context. All right, well, we do have to get serious here for a second, right? We still have one more thing we need to discuss, and I'm going to include you two in this as well. We got to take a look and a guess, our prediction who our OnePlus MVP of the day is. Okay, we're not going to get John and Blank. They had their time here. Real quick, Max, who's your OnePlus MVP of the day? Ice. Who? Ice. Ice. Ryzen. Okay, sticking with the tried and true test of Ryzen. Let's take a look here at OnePlus MVP of our third day of our third Super Weekend. Boom! Okay. He's too good. He is Too too easy. good for the rest of the lobby. Look at Max. He looks sad now. I know. I'm sad now. He can't You bet just had against- ha-has. Just went and from now like, you're from sad. like the top of my career, like, no, counting memes, like the top 3 memes, and now I just get absolutely outed by D-Man. Again. Oh, I mean, again? 17 kills today. He has been phenomenal. There's no doubt about it. He's always one of the last His nades. stand in. His nades right there on cue, absolutely through the window, popping off. Yeah, I mean, it's just too good. It's Ryzen. He's There you too go. good. The man with a deadly haircut and even deadlier gun. His hair looks phenomenal today. I think he puts John and me to shame, to be honest. I think like it must take like I wonder how long it takes. I'm gonna ask him actually how long it takes him. Is he on that the haircut Power together. Boy level, though? Well, I don't know if he's the model of the year. No. No, right? Which is probably why Nova didn't want to qualify. I'm glad that, this you know, he got to go to the Model of the Year at least. Yeah. So he's Tough technically life a being winner handsome, as well. right? I don't know. Being handsome, good at PUBG Mobile, what else do you need? I know, right? Maybe like a first place. Don't think they're getting that. Can we cut that in post? I don't know. Can we Who fix knows? that? Next week, they might have the best weekend ever. Who knows? It is very They possible. got to get there first. Exactly. And for us to get there, we have to end the show off today so we can get our rest and get ready to go on Tuesday to kick off our 4th week of League play. But remind you guys, after this, after a quick little 5 to 10 minutes of highlights, we'll be back with our roundtable to recap the week. So make sure you guys stay tuned in for then. If you don't, it's all good. We'll see you guys on Tuesday.